Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah Yang dihormati pegawai-pegawai Jabatan Pendidikan Negeri Johor Yang dihormati pegawai-pegawai Agensi Antidadah Kebangsaan Negeri Johor yang Berusaha Tuan Haji Sariman bin Husin, Pengetua SMK Bukit Gambir Tangkak Johor selaku penceramah undangan. Yang dihormati guru-guru yang berada di Dewan Seminar Jabatan Pendidikan Negeri Johor, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti siaran ini secara dalam talian menerusi saluran YouTube official JPN Johor ataupun menerusi Facebook AADK Negeri Johor. Selamat datang dan selamat berseminar. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih dan mengalu-alukan kehadiran dan kebersamaan tuan-tuan dan puan-puan ke seminar PPDA Great Teachers Organisation yang mengangkat tema creativity dan cabaran normal baharu PPDA. Untuk makluman semua, program ini merupakan anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Johor dengan sokongan dan kerjasama padu Agensi Anti Dadah Kebangsaan Negeri Johor. Hadirin yang dihormati sekalian, program seminar PPDA ini mengandungi dua segmen. Segmen pertama, kita akan mengikuti sesi perkongsian kejayaan SMK Bukit Gambir dalam program pencegahan pendidikan pencegahan dadah. Seterusnya pada segmen yang kedua nanti kita akan dapat mengikuti sesi bicara wara ataupun sesi forum bersama-sama dengan ahli panel undangan. Suka diingatkan bahawa paparan ataupun link kehadiran ke program ini akan dipaparkan pada penghujung acara. Harap tuan-tuan dan puan-puan, tidak terlepas untuk mengisi borang kehadiran kerana paparan ke link kehadiran akan ditutup pada pukul 6 petang nanti. Hadirin dan warga maya yang dihormati sekalian, majlis dimulakan dengan mempersilakan Cikgu Naidatul Zamrizam bin Abu, Penolong Pengarah Hal Ehwal Murid Jabatan Pendidikan Negeri Johor untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم يا بني السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا warhamhum kama rabbawna sigara wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ya rahman wa ya rahim kami memohon taufik dan hidayahmu jadikanlah kami hamba-Mu yang sentiasa bersyukur atas segala nikmat kurniaan-Mu yang melimpah ruah anugerahi kami kesihatan yang sempurna akal yang cerdas, hati yang terang agar kami berupaya untuk melaksanakan tugas yang diamanahkan dengan jujur dan ikhlas. Allahumma ya fatah wa ya alim. Bersempena dengan seminar pendidikan pencegahan dada PPDA Great Teacher Organization Negeri Johor bagi tahun 2022 dengan tema lebih baik cegah Anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Johor dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan. Cetuskanlah dalam hati kami rasa benci terhadap najis dadah yang boleh merosakkan kehidupan kami dan generasi kami. Peliharalah kami dan jauhilah kami daripada perkara yang membinasakan diri kami. Ya Allah, kurniakanlah kesedaran kepada hamba-hambamu yang terlibat dalam penyalahgunaan dadah agar mereka kembali kepada fitrah dan seterusnya dapat dipulihkan. Semoga negara kami sentiasa selamat, aman dan makmur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, kau lindungilah kami keluarga kami dan masyarakat kami daripada najis dadah. Kami sedar tanpa pertolonganmu, Ya Allah, tiada upaya untuk kami mencapai kejayaan memerangi najis dadah. Bantulah kami hamba-hambamu yang lemah ini, Ya Allah. Angkatlah ujian ini dan hapuskanlah kegiatan penyalahgunaan dadah. Wahai Tuhan yang maha berkuasa, Ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhumah wa min ba'dihi tafarukan maksuma. Ya Allah, jadikanlah seminar kami ini sebagai satu seminar yang dirahmati dan perpisahan kami pula selepas ini sebagai satu perpisahan yang diberkati dan dilindungi. Hanya kepadamu, Ya Allah, kami berserah dan memohon pertolongan. wa min ladunka ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم مجلس براكم كانه ucapkan جزاك الله خيرا كثيرا kepada cikgu Naida Tulzamrizam bin Abu atas pimpinan doa sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang dihormati sekalian, tidak keterlaluan rasanya jika dikatakan bahawa SMK Bukit Gambir Tangkak merupakan sebuah sekolah yang sangat berprestij. SMK Bukit Gambir memiliki senarai panjang pencapaian dan kejayaan yang tidak mungkin dapat disebut satu persatu. Memadai jika saya kongsikan bahawa SMK Bukit Gambir telah muncul sebagai Johan laluan PPDA bagi daerah Tangkak dan negeri Johor serta muncul sebagai Johan laluan PPDA sempena karnival simposium hal ehwal murid peringkat kebangsaan. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut usaha-usaha yang telah dijelaksanakan oleh sekolah ini, majlis dengan penuh takzim dan sukacitanya citanya mempersilakan yang berusaha Tuan Najib Sariman bin Hussein, pengetua SMK Bukit Gambir untuk menyampaikan perkongsian bertajuk kreativiti dalam pelaksanaan program pendidikan pencegahan dadah. Dipersilakan Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudara pengacara majlis yang berusaha. Semua sahabat-sahabat warga JPN Johor yang hebat dan terbaik. Serta rakan-rakan warga pendidikan yang sentiasa segala-galanya macam MTV7. Segala-galanya macam Astro. Cikgu adalah segala-galanya. Cikgu umpama matahari. Cikgu sentiasa ada di hati murid. Jadi pada pagi ini, Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT. Kerana dengan lempah dan inyanyanya dapat saya berada di sini untuk berkongsi ilmu sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi lukit. Tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin yang dihormati sekalian, bagi saya pada hari ini detik bersejarah untuk kita kerana majlis inilah majlis ilmu, majlis yang dihormati, yang disukai oleh Allah SWT. Tuan-tuan dan puan-puan dan kasihi, apabila kita melihat sesuatu, maka kita memikirkan sesuatu. Di sebalik yang tersurat itu, maka ada yang tersirat. Jadi kalau lihat dalam keadaan pengurusan pendidikan penjagaan dadah BIX ini kalau tuan-tuan lihat inovasi hijau. Apa hijau? Ha, kalau ada nyanyian hijau tu pun rakan-rakan tahu hijau tu tanda subur. Hijau tu tanda sehat. Kalau nak sehat kena makan sayur. Nak jadi hebat kena makan sayur. Jadi begitulah sebagai seorang cikgu ni tuan-tuan dan perempuan bagi saya, saya mengamalkan diri saya sebagai anda. Jadi datang sekolah, cakap, jom anak-anak kita nyanyi sama-sama. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di sini senang, buat kerja senang, baca buku senang, tolong cikgu pun hati rasa senang. Tonton dan perempuan, maka kita sama-sama, kalau kita tak ceria, kita bayangkan pada hari ini kita datang sekolah. Datang sedih, monyok dan sebagainya. Macam mana kita nak buat kerja? Jadi hidup kita ni, saya umpamakan kalau tonton lihat nanti selepas ni ada mural-mural yang saya buatkan. Tujuannya ialah untuk menceriakan. Sekolah ceria, pelajar yang ria. Kalau prasarana pembelajaran prasarana pembelajarannya hebat, maka anak anak akan rasa, ya Allah hebatnya. Tengok dewan, ya Allah. Tengok dewan ini memang dalam keadaan yang sangat hebat. Ah ha, begitulah begitu juga dengan sifat anak-anak. Mereka kalau kita lihat dalam kelas mereka nak tengok prasarana pembelajaran yang sama. Asyik-asyik dalam kelas, asyik-asyik dalam kelas. Cikgu, tak ada tempat lain ke? Ah ha, jadi atas inisiatif itu saya mengambil satu universiti yang baru maka kita buat di luar kotak pemikiran mewujudkan prasana pembelajaran yang bermakna. Ada 18 lorong pengurusan pendidikan penting ada yang saya timbulkan di SMK Bigambi. Nanti tu tuan lihat satu persatu. Ini saya bagi tahu ceritanya. Di sebalik ceritanya macam mana berlaku. Itulah sebenarnya. Dan saya melihat apabila lorong tu dibina satu persatu anak-anak. Oh yang dia nak belajar ni, nak belajar ni, nak belajar ni. Tetapi cuba fikirkan dalam keadaan norma baru, ada rakan-rakan nak buat jalingan strategi eh, ni. saya nak belajar ni, nak bawa pekerja saya datang. AADK. Uh, ni nak datang ni pun nak datang, nak datang. Alamak, halangan. Tapi bagi saya, saya tak jadikan halangan itu sebagai satu alasan. Kerana saya mengambil kesulitan sebagai satu kesempatan untuk saya berkarya. Yang pentingnya, Alhamdulillah saya ada ilmu sebagai jurulatih alam sekitar. Julati pendidikan khas. Julati. Macam-macam ha, macam -macam Julati lah. Di Johor ni saya memang lahir di sini sebagai anak perda lahir. Saya orang susah. Ha, orang perda dan sebagainya. Tak kenal maka tak cinta kan. Jadi tuan-tuan kena kenal saya lah. Ha, umur saya baru 51 tahun. Isi saya Nusiana. Ha, saya setiap, setiap ada. Di balik kejayaan seorang lelaki, di belakangnya ada seorang wanita. Ibu, isteri, darah kerakan. Saya tak berjaya kena diri saya sendiri. Kerjasama. Apa yang penting. Apa anak-anak? Apa yang penting kerjasama ha, Yang penting kerjasama Kalau kita bersama maka kita kuat Kita seorang kita agak kuat lah Tapi setiap anggota badan ini Kena melaksanakan kepungsian Mengikut kekuatan masing-masing Tangan tujuannya memegang, menolak dan sebagainya Boleh tangan menendang? Tak boleh ha, Tujuannya kalau menendang kaki Begitu juga mulut Kita kan mulut cerita yang baik-baik Cakap yang baik-baik Laksanakan yang baik-baik Fikirkan yang baik-baik, akhirnya nanti tuan-tuan, yang datang nanti, akhirnya semua baik-baik. Bagi saya, saya buat uh, dengan pendekatan baru ni, untuk pendidikan penjagaan dadah, pengusaha penjagaan dadah tuan-tuan. Ialah tujuannya untuk mereka berfikir, kalau dadah ni mesti tenggorak, kalau dadah mesti tenggorak. Alamak, tenggorak, tenggorak, tenggorak. Saya tak, saya buat kelab pendidikan dadah ni, tuan-tuan lihat ni, kelab ni saya tubuhkan. Belajar-belajar akan belajar macam mana mengurus. Belajar-belajar akan belajar macam mana memimpin. Guru-guru di bawah saya, MLT, SLT akan belajar. Macam mana nak jadi seorang guru yang hebat? Macam mana nak jadi kemenjadian murid tinggi? Kalau cikgu tak hebat, macam mana? Ha, saya pengurusan sekolah berkualiti. Cikgu kena hebat. Letak mana pun cikgu ni, nama itu, kalau anak didik dia tak berjaya, ya Allah, sedih. Menitis air mata. Bayangkan, kalau musim periksa, nak tengok, ya Allah, Percaya tak anak saya ni, anak saya percaya tak? Ha, atas inisiatif itu pun pengetua ambil inisiatif. Ambil kelas SPM. Ambil cabaran tu, tunjukkan. Kepimpinan melalui taulah dan kan? Ambil SPM. Pelajar-pelajar tu saya bawa melukis lorong nanti. Nanti tunjuklah. Ha, lorong ambil lorong nanti kan. Lukis sikit-sikit ajan -sikit. dia. Saya tak pandai, tak pandai tak apa. Yang penting jangan malas. Tak pandai tak apa, yang penting jangan malas. Kalau malas tak ada tiap apa-apa. Hidup ni kita bayangkan makanan ada ada roti, ada ayam, ada ni tapi tangan malas lah nak kan makan. Ha, masa makan awak rajin tapi masa belajar awak malas. Kerana bagi saya, saya dia anda, ayah anda dulu daripada seorang yang sangat susah. Tetapi ayah anda sesta senang hati kerana ayah anda bekerja. Petang kerja menurut ketah, pagi menurut ketah, waktu cuti sekolah, waktu balik sekolah, sekolah rendah, tolong ayah, Eh, jadi yang susahnya kerana anak-anak jailah -anak, berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian tuan-tuan dan puan-puan saya ambil hati anak-anak ni dia kenal cikgu-cikgu kalau masuk bilik pengetua automatik akan ada grade peranan instructional guru daripada DG 41 sampai DG 54 kalau mereka masuk bilik pengetua kalau mereka tak faham mereka akan menitiskan air mata laksanakan tugas dengan penuh tanggungjawab. Itu sedikit sedikit seberingkahlah tentang diri saya. Ha, inilah saya. Inilah Sariman bin Haji Hussein. Eh, anak daripada nombor lima, daripada sepuluh dia beradik. Lahir di Perak Cemplak. Labis Segamat Johor. Syukur Alhamdulillah. Tuan-tuan dan perempuan yang dikasih. Sidang maya yang saya hormati. Kalau tuan-tuan lihat. Macam mana inovasi hijau ini terhasil. Rentitan ceritanya daripada file yang kosong. Zero to hero. Daripada tak ada kepada apa-apa. Saya letakkan nama lorong kerana lorong itu lorong terbiar. Lorong tu terbiar memang orang tak pakai. Sebab saya masuk sekolah 2020, okey man, ni lorong ni dah ada bos, ni lorong ni dah ada dah ada cakap. Tak apa. Bagi saya lorong yang memang tak ada siapa menjaganya, lorong yang memang ada becak air, lorong yang sebegini, sebegitu tak apa ambil. Tu namakan lorong. Ha, jadinya ada 18 lorong akhirnya jadilah laluan PBDA yang hebat dan terbaik. Kau memang debung. Ada rakan-rakan datang, ambil gambar, pelajar. Bila dah siap tuan-tuan, saya bermula daripada modal kosong. Dengan ILU, dengan merancang. Saya cakap pada cikgu-cikgu, cikgu, kita sebenarnya bukan ditadikan untuk gagal. Tetapi ada kalanya, kita gagal merancang dengan sempurna. Sebab tu saya galakkan rakan-rakan di sekolah saya, anak-anak belajar. Macam mana mengurus, macam mana menjadi pelajar yang hebat. Semudah 3 ABC. Ah tiga 3 ABC. Ha, nanti saya terangkan sedikit-sedikit. Okey, tuan-tuan. Kita lihat. Inilah takwim. Takwim, takwim. Ha. ha ah, tidak keluar. Keluar gambar. Okey. Tuan-tuan, ini takwim BBDA. Eh, takwim BBDA, perusahaan laluan BBDA. Tuan-tuan, kalau saya tak merancang, Maka saya tak ada apa-apa. Saya ni ibarat busuknya sebab kasih tuan-tuan. Ibarat macam saya ikut ikan. Busuknya di mana? Kepalanya. Kalau rosak sekolah, saya lah. Saya tak nak menanggung akibat itu tuan-tuan. Jadi bagi saya, saya mengamalkan budaya 3 ABC. Iaitu menjadi anak yang hebat. Anak yang bijaksana lagi cerdas. Saya ni anak juga. Anak siapa? Anak. Sekian ayah saya dan ibu saya. Saya cakap saya nak jadi anak yang boleh membanggakan kedua ibu bapa ayah saya. Sekurang-kurang saya jadi anak. Anak yang bijaksana, lagi cerdas. Kadang-kadang tuan-tuan. Anak-anak kita ni, dia hebat. Dia pandai. Tapi dia tak bijaksana. Dia buat kerja dia sendiri, tak tolong kawan-kawan. Dia biar macam dia pandai. Dia macam sifat-sifat yang ada nilai muni dalam sejahtera tu tak ada. Ha, saya tak nak sebegitu. Saya nak anak-anak ni jadi hebat. Datang sekolah, senyum, jumpa kawan-kawan. Apa khabar man? Apa khabar man? Apa khabar? Sejahtera man, awak sihat man, awak nampak cantik lah man, awak handsome lah man. Ha, kalau jumpa tu guna Gunakan budaya 5S yang hebat-hebat. Siapa, apa khabar, terima kasih, tolong. Ha, jangan sampai tamak lah ha, kalau nak hasad dengki pun, hasad dengki yang positif. Yang positif je. Cerita yang baik-baik cakap -baik cakap tadi. Sentiasa positif. Sentiasa tersenyum. Kalau kita mengamalkan sebegitu, kita tersenyum. Aura dia datang mencurah-curah. Datang sekolah anak-anak, datang sekolah wajib jumpa mak cium dahi ayah cium dahi mak terima kasih mak lahirkan adik ke dunia mak mak doakan adik mak berjaya mak adik datang sekolah nak tuntut ilmu begitu juga dengan ayah jangan lupa si amal sebegitu jadi anak anak yang hebat dan terbaik mudah aja kalau saya tak tanam seberini tak akan jadilah lorong PPD ini tak akan jadi laluan ini kerana saya nak tanamkan supaya mereka sedar fungsi mereka sebagai anak murid fungsi cikgu sebagai pendidik, pembimbing dan pengundar acara. Bukan zaman dulu kita cakap-cakap-cakap, uh, talk and talk, talk and talk. Tak ada apa-apa kan. -apa. Right? Jadi saya tak nak sebegitu. Saya sentuh hati mereka uh, dalam bentuk-bentuk uh, bentuk yang kata orang kita boleh sedarkan mereka. Supaya mereka sedar, ya Allah aku ni kalipah di bumi ini, dunia ini hanyalah sementara. Akhirat itu yang akan kekal badi. Bila faham itu, ya Allah. Bekerjalah kamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya. Tetapi beribadatlah kamu seolah-olah kamu tidak akan ada esok hari. Maka berlumbulah-lumbulah. Uh, Tuan Putus saya nak impak ini, saya nak impak ini. Akhirnya, tuan-tuan, kalau tak ada modal, macam mana nak buat benda-benda nanti? Jadi, bila dah sentuh segalanya, jadi tak ada duit. Memang kadang-kadang memang susah juga. Tapi duit, duit bukan segala-galanya. Eh? Duit bukan segala-galanya. Kalau nak jadi hebat, kena carilah. Eh? macam kita nak kenal seorang, kenal cara lah, berbagai cara nak kenal yang ni, sebegitu, nak kenal sana, sebegitu dan sebagainya so tuan-tuan kalau lihat program yang saya lihat program tahunan, program PPDA, BIGS Big ini lah akronim untuk Bukit Gambir Smart School saya ambil SMART tu, jadikan SMART Curriculum SMART PPDA, SMART HAMP tujuannya untuk SMART tu ada akronim lain ha, seguna sebegitu macam juga 3A 3ABC Mudah je di sini kan. Ahli visi. Ah, pertama dia dah dapat tadi. Anak yang bidat sana lagi cerdas. Kalau cerdas ni. Dia buat kerja ni. Buat segala-galanya nanti. Sama senang. Cikgu Rasidi selaku penyara SPDA. Selaku pelopor. Yang buat MPPL di SMK Bukit Gambir. Bos. Ah, saya nak buat MPPL ni. Bos nak buat apa ni. Cikgu Rasidi memang pakar daripada SKPM G2. Macam pengarah kita. Pengarah JPN Negeri Johor. Memang pakar. Sebut aja SKPM G2. Confirm. Tak ada masalah. Nombor Ha, tak ada masalah. Petik jari. Tepuk dada. Bukan nak bangga. Itulah kekuatan seorang guru. Kerana seorang guru ni, jiwanya nak mendidik anak-anak menjadi insan yang hebat. Ha, kemenjadian murid ni, nombor satu. Diutamakan. Okay. Kalau lihat takut-takut seterusnya, saya dah laksanakan perancangan dan sebagainya. Bila kita lihat, berjaya mereka top up. Berjaya topak dengan doa. Tuan-tuan, saya amalkan sebegitu. Anak ambil solat, ambil wudhu, datang ke sekolah. Niat, lillahi ta'ala. Datang sekolah jumpa cikgu, cikgu. Apa khabar cikgu? Ayanda. Jumpa Ayanda. Ayanda, alamak Ayanda memang setiasa handsome lah. Terima kasih Man. Man, apa khabar Man? Dah sarapan belum? Ah, tanya dia sarapan. Kan? Jadi kita jadikan anak-anak ni sebagai anak kita lah. Saya anak-anak cikgu Ramai, 1482. Cikgu sekolah saya ada 117. AKP ada 24. Jadi semuanya anak-anak saya, semua adik-beradik saya. Kalau tuan-tuan lihat Facebook saya, Sadina Musin, ha, saya, lah, saya sambut hari lahir secara digital dan sebagainya. Saya nak mau hati mereka. Kerana bagi saya, mereka ialah keluarga saya. Keluarga Bigs yang hebat dan terbaik. Bigs think big. Tuan-tuan yang sedang diri yang saya hormati, kalau tuan-tuan lihat mesej 5 minit PPDA, kita ada cerobong yang sebelum ni tak ada di SMQ Gambir, kita ada PX System, kita mainkan peranan, ucap kata-kata mutiara kata, lepas tu ada lima lima minit tu Tuan-tuan benda ni semua bila kita amalkan, kita buat akhirnya jadi mudah. Eh? Akhirnya jadi mudah. Bila kita buat jadi satu kebiasaan macam kita dah biasa bangun pagi, gosok gigi, cuci muka segali. Kan? Nampak? Kita biasa kita senang, benda tu dah berlaku. Ha, jadi macam rutin lah. Bangun pagi, datang sekolah, ha, dia akan solat sama-sama, solat sunat. Lepas tu dia akan baca al surat. Saya tanam jiwa dia supaya bersih. Dulu-dulu tu jangan cerita tentang dulu. Kerana dunia kita hidup ni tiga hari. Semalam yang telah berlalu. Hari ini. Dan esok yang masih belum pasti. Saya cakap anak-anak. Oh dulu tak apa. Ayah dia cakap dulu tak apa. Tak pernah dalam amalan baik tak apa. Ayah dia tak apa. Nanti ayah, ayah dia cuba dapatkan anak-anak. Supaya dapat amalan terbaik. Dalam SSDM. Sangat hebat SSDM ni. Kalau tuan-tuan manfaatkan SSDM ni. Amalan baik. Saya rasa anak-anak mesti gembira Terima kasih Ayanda Saya tak pernah dapat amalan baik Dah 5 tahun dah lima. Satu amalan baik pun tak ada Subhanallah Saya tarik nafas panjang Yang ada 32 salah laku Amalan baik langsung tak ada Siannya. Ha, Jadi sebegitu Saya cakap tak apa Awak bantu Ayanda, Ayanda akan masukkan Ada 6 komponen banyak amalan baik ni Membantu guru Mengecat kerja-kerja landscape Membuat kerja malam baik, membantu unit counselling. Banyak! Ha, jadi saya buktikan. Tahun ini saya tunjukkan nanti. Ada 62 malam baik. Dapat anugerah sasya unggul dan berpaksa tinggi daripada Ayanda. Terima kasih Ayanda. Baru Saitan 3 dah dapat sasya unggul. Tajak Cina. Lai Rolling. Itulah salah satu adik wira SMK BGMB. Yang menerangkan. Ramai lagi. Nanti saya tunjukkan sedikit-sedikit. Yang India pun ada. Yang Melayu pun ada. Saya satu Malaysia. Ha, sekolah SMK BGMB saya tak ada pilih kasih. Semua anak saya, semua anak-anak ayah anda yang hebat dan terbaik. Jadi mereka se tegak oh, berdiri. Saya ajar kelas hujung pun ada dapat A+. Tapi sedih juga sebab ada seni A+. Itulah A tolak, tiba-tiba BM. Alamak, cukup makan. Sedih juga kan? Tapi dia rasa, ayah saya gembira. Terima kasih ayah kerana berjaya. Kerana elemen-elemen PPD ini membentuk mereka. Bila mereka banyak buat kerja, dia dah lupa dah tentang dadah-dadah ni. Tak adalah. Tak ada masa. Mereka terlibat dengan gejala dadah ni kerana mereka tak ada benda nak buat. Nak cuba. Dia tak ada ilmu. Saya ada 22 banting PBDA ni saya buat. Design sendiri. Menggunakan Adobe Photoshop. Dah jimat kos. Hantar kedai cetak. Saya jimat kos saja. Jadi bagi tuan-tuan dan puan-puan. Saya cakap ilmu ini sangat mudah. Dengan ilmu kita boleh berjaya. Dengan ilmu boleh memudahkan segala urusan kita. Dengan ilmu kita boleh berjumpa ramai kawan. Dengan ilmu kita boleh dapat kebahagiaan. Dengan ilmu kita boleh gembira. Cakap anak-anak. Jadi, anak-anak, jangan datang sekolah dengan ten kosong. Datang sekolah, tolong ayah dia. Jom cabut rupuk sama-sama. Jom, bukan saya arahkan. Eh, pergi. Oh tak, saya cakap jom. Ayah, ayah dia duduk. Maafkan saya. Ayah dia duduklah, ayah dia penat. Kesian, ayah ini dah minggu-minggu tengok dalam buat kerja. Ayah tolong, dia petang sikit-sikit. Dia tolong datang ambil cabut rupuk yang kecil-kecil sebelum itu. Ha, semasa, semasa datang bersemuka. Rasa seronok lah tengok anak-anak cabut, anak rumput kan. Jadi mereka dah melestarikan alam sekitar. itulah universiti hijau. Cabut, belajar cantas, pokok bunga supaya bunga itu berkembang dan sebagainya. Tuan-tuan dan perempuan sidang hadirin yang saya hormati dan kasih sekalian. Inilah perkongsian emu sedikit sebanyak yang saya masukkan sebegini. Contohnya saya buat program sambutan minggu tidak ada. Saya Galakkan mereka macam mana berkarya, berpuisi, berpuisi, bersajak di atas aa, lorong PPDA, laluan PPDA, titian PPDA, tandas selesari PPDA aa, Kita ada tesin 9 pokok Mata Kucing Pimpong disumbangkan oleh seorang sahabat Landscape, Cikgu Saya tahu Cikgu sekolah tu dah cantik, Cikgu saya niatkan pokok ni, Cikgu doakan ayah saya setia sejahat, saya tahu Cikgu suka doa, dia kata Alhamdulillah pokok tu subur, tinggi. Mata kucing tu besar. Terima kasih cikgu. Ha, ini semalam dia baru lagi sumbang lagi. Cikgu terima kasih di atas doa. Kerana harta yang kita sumbangkan itulah harta yang kekal abadi di akhirat kelak. Harta yang ada pada kita tuan-tuan pada hari ini belum tentu milik kita. Tapi yang kita sumbangkan itulah amal jariah kita. Cikgu. Bagus. Wa ayah usaha Saya sayang cikgu. Wah, wow, oh, ini saya sayang Allah. Jadi hebat. Tuan-tuan, bagi saya apabila kita buat sesuatu, maka kita buat dengan cara yang baik. Maka kita akan rasa sangat senang. Makan kenyang, tidur lena, mandi basah. Kan? Tak ada sibuk-sibuk nak tukar tengok oh, sekolah dah cantik, kelas dah cantik. Apa lagi nak buat? Itulah penting kita. Eh? Seterusnya program-program yang free, program-program yang -program lain ni, kita lihat ni inilah contohlah. Saya, nanti saya akan terangkan yang lebih detail supaya tuan-tuan faham. Kita sama-sama. Ah ha, ini pengiktirafan PDA. Ah, ha, banyak ni kalau tuan-tuan lihat uh, bukan nak bangga tapi tuan-tuan saya kena buktikan sebagai kepimpinan tahun pertama saya ahli interview, saya tengok prasarana pelajaran, saya tengok kekuatan cikgu-cikgu yang sedia ada. Saya tengok ini siapa pada ni. Ni cikgu Rasidi, ini cikgu ni, cikgu Rasidi SKPM juga pakar. Okey bahagian ni sini. Cikgu Rosma bahagian kaunseling. oh, macam ni. Okey jaga macam ni. Ah cikgu hal murid jaga macam ni. Saya ambil kekuatan susun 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 susun. susun. Setiap seorang cikgu perlu ada portfolio. Borang prestasi diri. Apa dia kuat, dia pernah buat apa, pencapaian dan sebagainya. Saya kumpulkan hantar ke bilik pengatur. Jadi saya dah boleh tadi melihat kekuatan. Tengok keluarga unik oh sinya. Sekolah ni, yang ni suaminya. Yang ni anaknya. Tuan-tuan, percaya cakap saya kadang-kadang. Apabila kita buat kerja, kita bawa masalah di rumah. Datang ke sekolah. Memang akan jadi lain lah. Tengok pagi-pagi muka dah monyok. Sedih. Tak apa. Ha, ada masalah uruskanlah hal keluarga yang kasih pengetua ha, tak sempat dia tanya ha, terus sibuk orang tuan, tuan bila kita kenal kita jaga hati budi mereka lama-lama mereka akan rasa terpanggil ha, cikgu pengetua ni belum belum tengok dah nampak air muka tuan, -tuan daripada mata daripada mata turun ke hati begitu juga dengan anak didik kita tiba-tiba Semalam ceria hari ni macam sedih jalan macam lembek kan. Mat, main jap. Ikut cikgu. Jom, cikgu yang ada minum air. Ayah dia tahu saya tak minum lagi. Tahu lah. Tengok badan tak sihat, tak cergas kan, tak ceria. Kena senyum, senyum selalu. Ha, minum air. Jadi kita ada air, air. macam. Di SMK Pergi ada air mineral kok. Koperasi SMK Pergi Gambir. Big kita ribandingkan juga. Jadi hmm, kita ada pantry di bawah. Kita ada water cooler disumbang oleh rakan-rakan guru. Ha, sebanyak sebanyak 6,000 disumbang water cooler untuk percuma. Terima kasih wakaf ni cikgu. Hmm, cikgu Saiman. Saya wakafkan di Cikgu doakan saya sihat macam itu. Betul juga anak-anak datang. Uh, ayanda, ni ayah saya sumbangkan ni. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, bila kita buat baik, bila kita satu cakap yang baik, kita buat watakan dalam Facebook kita ni sumbangan. Bukan nak menghiburkan dia bagus. Kita tanda terima kasih. Terima kasih pada ni kerana menyumbangkan air dan sebagainya. Akhirnya, benda tu jadi benda yang mudah tau. Dia mudah, senang aja. Ha, sebab kita berkongsi. Itu saya namakan program tu lah program malam terbaik. Right? Rezeki dikongsi bersama. Big Di, prihatin big sejahtera. Jom laksanakan tiga ABC. Saya bagi satu jadi tiga ABC. Nanti yang berikutnya tiga ABC yang kedua. Tuan-tuan saya -tuan tak payah baca banyak-banyak lah. Nanti saya kongsi bahan. Tuan-tuan nak dengan saya tak ada masalah boleh hubungi. Saya boleh bagi dalam telegram bahan-bahan saya tu. Semua ada. Sebab saya buat sendiri. Saya yang berkarya. Penulisan nama terbaik. Zaman PKP mana benarkan cikgu datang sekolah. Saya datang sekolah seorang-seorang. Saya pengetua yang tak pernah berada di rumah. Memang kat sekolah. Memang saya akan jaga sekolah. Isteri saya faham sendiri. Bayar nak saya sebayar nak cuti. Ha, sebab bagi saya kerja ni satu ibadah. Sebab saya anggap kerja ni satu ibadah, insya-Allah mudah-mudahan apabila saya kerja baik, buat yang baik, mudah-mudahan anak-anak saya, cucu saya, cicit saya ha, ada ambil cucu, satu syukur alhamdulillah gembira tengok cucu yang hebat. Saya urut badan dia dah segar, sihat dan sebagainya, tegap, handsome lah macam atuk ni jugalah katanya. Syukur alhamdulillah, puji di sini lah kan. Tuan-tuan, kalau kita tak puji diri kita, siapa lagi kan? Syukur kepada Allah. Allah bagi kita sebegini kan, pujilah. Jangan kita sedih. Kita terima seadanya daripada kita. Begitu cakap anak-anak. You kena terima seadanya sekarang, you walaupun miskin, tak apa. Jangan miskin ilmu. Jangan malas. Terus. Okay, yang dia, terima kasih yang, yang dia. terus beri saya kesedaran. Saya perlu belajar. Sebelum ni, sebelum PKP, belajar peralihan. Dia ada masalah keluarga bergaduh-gaduh. Saya perlu ayah dia bukan nak rotan. Saya tak pernah pegang rotan tuan-tuan. Dekat sekolah. Pengen pengen tua. Saya cakap. Kalau cikgu. Kalau anda mengajar anak setiap merotan. Maka anak-anak juga suatu hari akan merotan juga. Ajarlah dengan nilai kasih sayang. Ajarlah mereka dengan nilai ketaatan. Ajarlah mereka dengan nilai kesediaan. Ajarlah mereka dengan nilai kasih sayang. Supaya jika anda ingin disayangi Anda harus dulu menyayangi Jika anda ingin dihormati Anda harus dulu menghormati Tak kira lah siapa Walaupun anak didik kita Walaupun sebegitu Sebegini Walaupun haiwan Jaga mereka Sayang Sayang ni rumput-rumput ni Sian dia mati Jangan pijak dia Kawal Jadi saya mengajar nilai-nilai kepada anak, -anak Supaya menghargai alam sekitar Itulah saya namakan dia Lestari ha? Inovasi hijau PPDB Kita menghargai alam sekitar jagalah kerana mereka hidup kita membekalkan mereka mereka membekalkan kita oksigen yang hebat kan ha jadi saya katku oh. kuasa yang dia jadilah kejayaan-kejayaan yang awal yang dapat 2020 saya bermula dengan kosong eh tak ada apa-apa tuan rizal hantar penyataan 2020 betul ke sebelum ni tak ada ni bukit gambir mana tak pernah masuk pun tu pda ni laluan pun tak ada sudut pun tak ada lorong pun tak ada saya masuk 2020, saya terus masuk kali pertama, saya cipta sejarah, nak buktikan. Sebelum saya ni, sekolah-sekolah rendah, saya 14 tahun sekolah rendah. Sekolah Mirul Negeri Johor, sekolah 3K, sekolah Lestari, eh, JU Alam Sekitar, JU Pendidikan Pemulihan Khas, JU Grafik Inovasi dan uh, eh, JU ICT. Banyak saya libatkan di sekolah rendah 14 tahun. Lepas tu duduk di jabatan ni 2 tahun ambil ilmu di sini, lepas tu turun ke sekolah GPK, GPK HEM, GPK 1, pengetua tuan-tuan GPK Koko pengusahaan fail pun 100% HEM 100%, 100% GPK 1 pun saya patut saya ambil cipta sejarah tuan-tuan saya suka ni, suka mengambil cabaran tak apa, pengetua, bagi saya peluang ambil ni, saya cuba cakap, cakap. bila juga anak-anak tak dapat nombor 1 tak apa, cakap dengan mereka kenapa yang dia tak dapat nombor 1, saya nak nombor 1 tak dapat nombor satu tak apa. Yang penting anak-anak cuba dapatkan tempat pertama. Lepas ha, tu dia termenung. Okay. Oh, nombor tak, satu tak apa. Tempat pertama. Ha, itu yang pentingnya. Tak dapat tempat pertama pun tak apa. Lebih baik daripada tempat kedua. Alamak. Anak-anak ada tiga pilihan. Saya bagi empat pilihan. Tak dapat tempat lebih baik daripada tempat kedua pun tak apa. Yang penting anak-anak jadi juara. Sekurang-kurangnya jadi juara pada diri sendiri. Ada empat pilihan sebagai tadi. Jadi juara pada diri sendiri. juara pada keluarga. Buktikanlah. Ke anak-anak masuk dalam aktiviti membantu unit PBDA cakap memang orang rasa macam PBD ni apa ni bukan kurikulum ke bukan apa dia macam tak nampak apa-apa kan mereka tak tahu apa-apa tapi semua ada berkeliling, tuan-tuan dan puan kita kena buat eh kita kena buat kalau tak buat maka kita akan ditanya ah ha, ditanya nanti dah suruh kubur ah ha, tariman kau buat apa jadi tuan-tuan dan puan nak jadi hebat kita buat yang terbaik Mudah-mudahan Allah bagi kita satu nikmat kebahagiaan, kegembiraan, kesejahteraan. Ha, banyak lagi fitradapan tu kalau tuan-tuan saya dah bacakan banyaklah satu kerangan indah yang terbaru anugerah Sang Harimau. Ha, anugerah Sang Harimau daripada Pertubuhan Konservasi Alam Sekitar Malaysia. Anugerah terbaru terkini lagi. Okay, Itu sepatutnya disampaikan semasa di Pulau Ketam. Sepatutnya tahun lepas disampaikan di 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 istana Pahang oleh kaum kerabat lah presiden perkem tu Dr. Dr. Santa Sakaran uh, mereka membuat sesuatu lah aktivis alam kita. Tuan-tuan dan puan-puan pendidikan alam sekitar pun tak ni banyak tuan-tuan. Kalau kita buat sesuatu kita cakap buat baik, buat sesuatu alam akan mendoakan kita tuan-tuan. Alam ini dipinjamkan untuk kita untuk anak-anak kita di masa hadapan. Kalau kita tak jaga, kalau kita tak lestarikan alam sekitar, Maka habislah. Kita bayangkan kalau dalam hidup kita ni tak ada hijau lagi, tak ada pokok lagi. Sebab kita bayangkan sebelum ni semua PPTA tengkorak, tengkorak, tengkorak. Hidup kita ini dipenuhi dengan tengkorak. Akhirnya nanti kita pun jadi tengkorak juga. Kita pun dah memang ada tengkorak. Ha, jadi saya lihat, maka kita buat sesuatu, kita kena fikirkan. Jadi saya lestarikan inovasi hijau, pengurusan PPTA base. Ha, kalau tuan-tuan lihat banyak lagi eh. Untuk JQ World Record, untuk Iconic uh, School in the field of art and cultural. Jadi tuan-tuan lihat ada sekolah yang saya duduk ke sini. Sebelum ni STTA pun SMK Teguh Tengah Mahmat, saya pun lukis mural banyak. Saya nak buat Malaysia Book Record aa, Saya dipindahkan SMK Begambe. Saya pun berkarya Tuan-tuan, saya lukis lagi Jadi Alhamdulillah bersama isteri Ujung minggu, menampakkan waktu petang aa, buat lukisan tujuannya untuk wakaf supaya mereka gembira, ceria dan sebagainya aa, Nak lihat lebih detail Tengok Sariman Munasin dalam tu Facebook, ambillah tengok. Saya saya memang halalkan benda-benda yang saya buat. Bagi saya kalau saya berkongsi ilmu, ilmu ini tuan-tuan, kalau kita kongsikan dia semakin bertambah. Ada orang macam, "Eh jangan tamak anak-anak, jangan tamak. Tolong kawan kawan pemimpin akan sekaya, pemimpin akan segelas. Belajar, belajar guna elemen kebat. Ada lapan peta pemikiran. Peta buih untuk apa peta ni? Saya amalkan dalam masa pengurusan PBD ni makin hebat. Ah, saya amalkan begitu. Jadi pendidikan luar biasa jam ni aku rasa oh betul lah yang Kadang -kadang dia. Kadang-kadang dia terkongkong dalam bilik tu macam tak tak terkeluar dia kotak pemikiran dia. Belajar dengan cikgu je tak tak cakap apa-apa jangan. -apa. Anak-anak jangan macam tin kosong. Tak ada erti apa-apa. Anak-anak kena belajar. Sebelum mengajar, sebelum menerima pelajaran anak kena belajar. Jadi kaitkan pengalaman semasa buat PBD itu di kelas. Itulah yang dia ada bagi ingatkan. Setiap hari ada satu mutiara kata. Yang dia punya mutiara kata macam ni, macam ni, macam ni. Yang mudah. Dia boleh tahu. Oh, kejayaan yang luar biasa mampu dicapai oleh insan biasa dengan cara yang luar biasa walaupun kita hanyalah insan yang biasa-biasa saja. Saya anak Pelda Biasa je. Tak ada apa-apa pun. Kita ni tuan-tuan tak ada apa-apa. Kalau kita tak buat apa-apa, maka kita rugi. Ha, jadi, anak-anak. Ui, betul lah Ayanda. Saya kata, ha, jadi Ayanda saya cuba nak jadi anak yang hebat dan terbaik. Anak yang bijaksana lagi cerdas. Tahun pertama. Selesai tahun pertama. Syukur Alhamdulillah. Masuk tahun ini 2021. Tahun yang kedua saya kat situ. Tambah lagi satu, dua ABC, tiga ABC, dua ABC pula. Ambil tanggungjawab. Beri nilai tambah. Cipta sejarah. Dah dua ABC tahun kedua. 2021. Ha, dah buat. Alhamdulillah. Ayah tu ambil tanggungjawab apa? Ambil tanggungjawab sebagai seorang anak. Ambil tanggungjawab sebagai seorang anak didik ambil tanggungjawab sebagai seorang pengusi klub, ambil tanggungjawab sebagai pengawas, ambil tanggungjawab sebagai pengurus Ambil tanggungjawab, beri peranan dan tanggungjawab. Fahamkan tugas masing-masing. Ini tugas awak, amanah yang perlu dilaksanakan dengan penuh rasa tanggungjawab. Wah, berat punya ayat duit, ya, bukan setakat pangkat. Ah ha, macam tulah. Saya kenalkan mereka, fahamkan mereka tentang apa yang perlu kita buat sebagai khalifah di muka bumi Allah SWT ini. Buat kerja. Dunia hanya pinjaman. Buat. Nanti awak sesal dahulu pendapatan. Sesal kemudian tak ada gunanya. Ha, sebegitu. Tuan-tuan. Okay, yang baru ni kalau tuan-tuan lihat. Saya buat bilik tu. Bilik lesari PPDA tu. Untuk 3D. Dah ke depan tak? Okey. Ini dah pembangunan lah. Ha? Okey, pembangunan sasial lah tengok. Oh, sana kontrol eh. Sini tak boleh. Okey, amalan baik dalam PPDA yang saya buat sini. Amalan 3 ABC, budaya sasial unggul. Dan profesi tinggi, budaya gambir. Eh, gambir. Ah, ha, itu dia. Kemenjadian murid dan sekolah berkualiti. Okey, memperkasakan pengusaha SDM meneruskan amalan baik. Saya galakkan mereka, saya terangkan mereka. Ni semua saya terangkan bagi dia faham lu. SSDM ni bukan cerita yang buruk je. Tak nak. Kalau salah denda tak je kat. Ni saya tanya kenapa lambat uh, amat? Ah, kenapa lambat amat? Hmm, ayah dia. Saya tolong mak. Mak saya sakit. Mak saya tak boleh jalan. Saya terus. Okey tak apa. Mat, uh, tak apa. Ha, uh, malu kepada ayah dia. Kadang-kadang mereka ni, bila kita kenal mereka, akhirnya mereka akan balas. Ya Allah, hebatnya. Eh, jaga mak dan ayah, mak jagalah. Saya, ayah dia, mak dah tak ada, ayah pun dah tak ada. Ayah mentua pun tak ada, semua dah tak ada. Masa mak ada, jagalah betul-betul. Akhirnya mereka berubah. Perusahaan masa elok-elok, datang bangun awal, tolong mak, masak dan sebagainya. Buat. Ayah dia pun lelaki, ayah dia tahu masak, tak nak masak. Nak masak apa je? Saya tahu. Saya so, pada kecil, saya masak. Saya orang kampung. Bukan tak masak air, tak. Apa jenis makanan? Kuih ke kek ke, saya tahu. Ilmu dengan ilmu, awak boleh percaya. Dengan ilmu, boleh jadi hebat. Saya ada sembilan, sembilan. Tiga sembilan. Hari lahir saya. Mengenal potensi individu dengan tarikh lahir. Eh, macam mana yang dia? Ha, tengok tarikh lahir. Satu, dua, tiga sampai sembilan. Oh, macam tu yang dia. Tengok, awak oh, ada kebayaan. Saya cakap, macam, timbulkan. Awak semua ada kejayaan, ada peluang. Kadang-kadang potensi tu tak kenal. Bila kita tak cuba, cubalah. Tak berjaya pun tak apa. Cuba. Akhirnya dia tak marah pun tak dapat tempat pertama. Yang penting menyertai. Tapi yang penting kita merancang. Buat latihan berfokus. Macam mana ada strategi. Kita buat perancangan macam ni macam ni. Kita buat perancangan. Okey seterusnya. PBDA dalam untuk sasiah dan murid. PBDA sebagai jati diri murid. Saya kat macam tu lah. Bukan PBDA tentang dada tak. Saya menguruskan diri mereka. Berubah. Menjaga hebat. Kalau dah mereka takkanlah lah ni nak saya nak ambil sembayang ni dengan ni nak lepas ni curi. Tak ada. Rabu dah ni, dia fikir, ya Allah, aku dalam keadaan buhudu. takkan nak buat salah laku kan? Mudah aja nak menangani, saya mencari punca permasalahan, saya selesaikan itu. Jadikan mereka diri hebat. Oh, Allah, aku jadi hebat. Tahun ni sebelum ni memang ha, terbatal je ambil sembahyang. Batal ambil sembahyang. Saya mengamalkan seperti itu. Masa musim perpisahan saya pun berpuasa untuk mereka. Jadi mereka rasa, "Ain dia ini puasa untuk saya." Terima kasih ya, dia. terima kasih. Rasa kita buat kebaikan lah. Mereka kita doakan supaya mereka dipermudahkan segala urusan. Bila kita sayang mereka kan. Mereka rasa ya Allah hebatnya. Jadi mereka buat kerja. Ayun dia tak pernah ke? Cangkul ni, tangkul ni. Tanam, buat landscape. Sepatutnya kan orang luar buat. Boleh nak panggil orang luar. Tak boleh. Mesti PKP. Ha, ada mesej-mesej kan. Mesti PKP yang dia buat. Dengan norma baru tuan-tuan. Dengan norma baru saya buat taman ini kalau tuan-tuan lihat. Macam tak percaya tuan-tuan. Tapi itulah kuasa Allah SWT tuan-tuan. Semasa bulan tiga, Cikgu Rasidi, MPQL, pelajar, pelajar peksa, saya puasa tuan-tuan. Saya dah niat tapi saya boleh bekerja. Saya boleh cangkul, saya boleh buat mozek, saya boleh buat sesin-sesin tu nanti tuan-tuan tengok. Saya cakap dengan anak-anak. Uh, Nisa Nisah, semua ni ialah kuasa daripada Allah SWT. Kita makan, yang bagi tenaga itu Allah SWT. Itu al sebabnya. Jadi anak-anak, kita dah dapat keberkatan ilmu, tanya cikgu, keberkatan ilmu dan sebagainya. Tolong, tolong menolong. Saya ingat dulu sekolah rendah, saya selalu tolong cikgu-cikgu yang bersalin dan sebagainya. Yang ada sakit, saya tolong dia. Tak apa, saya tolong. Saya ingat sekolah rendah 14 tahun. 14 tahun sekolah rendah. Non-graduate. <laughs> Belajar tahun 1998 graduate tahun 2021 disahkan jawatan untuk 41 tahun 2004 kan nampak tak kenangan terindah tuan-tuan tapi tuah ayam nampak di kakinya tuah manusia tiada siapa yang tahu tuan-tuan jadi kita lihat seterusnya kepimpinan dalam PBDA tadi saya dah ajar sekarang ni saya telah buat lagi baja PBDA ada 10 baja mereka buat proses baja organik PBDA menggunakan bahan kita semula Sekolah Pakai Gambir ni memang kita inovasinya gambir lah ha, Gambir, kita ada inovasi gambir yang memang showcase-nya ada tiga, satu ialah Inovasi STEM, yang kedua muzik Yang ketiga watak baru, jenama baru Di bawah unit HAM Showcase lorong laluan PBDA Ada banyak lorong, dalam laluan tu ada banyak lorong ha, Bukan sekadar lorong saja. Saya sajak nama lorong lorong biar tahu, lorong alamak lorong eh Ha, saya tukar jadi jenama ada lorong titian kehidupan, ada laluan ikan koi daripada yang biasa-biasa menjadi ikan koi yang luar biasa. Tengok sekali macam tak apa-apa. Tengok dua kali. Oh macam ni rupanya. Ikan koi yang biasa-biasa akhirnya jadi ikan koi yang luar biasa. Kalau dibuat sisik tu. Ha, kalau tuan-tuan tengok dalam Facebook saya tampaklah. Saya kadang-kadang sambil baring buat pasal banyak sisiknya. Sisik ikan koi itu buat sisiknya satu persatu. Memang banyak. Okey. Jadi di segi hubungannya saya gerakkan SLT, GPK semua saya gerakkan terangkan tentang kepusian masing-masing, hem tugasnya macam mana, tugas hakiki macam mana, gerakkan hem nak jaga macam mana, melibatkan diri macam mana, pelajar-pelajar yang ada masalah tak apa jangan rotan lu bagi saya uruskan. Saya ambil mereka ialah anak saya. Saya kena adil. Yang pandai, yang tak baik, yang tak sihat, semua anak saya. Jadi bila cakap, oh, semua anak ayah dia. Dia lah anak ayah dia. Lagi orang masuk bumi SMK Bukit Gambit ini, anak-anak semua anak ayah dia Tak ada bezanya. Layu Cina India, tak ada beza. Laki, -laki perempuan tak ada beza. Sama ayah anda bagi. Marah kerana sayang. Eh? Marah tanda sayang. Jadi mereka semua buat kerja yang baik-baik. Alhamdulillah. Jadi PPD Irama Baru macam saya buat sama tadi. Tuan-tuan, saya perkasakan benda yang ada menggunakan sumber pagar sekolah dicat oleh rakan-rakan AKP. 24 kipi pagar sekolah JDT tu uh, ada gambar harimau cakar cakaran kasih sayang ha, cakaran harimau biru putih era jadi ada kat luar pagar semua dah siap tanda-tanda pun dibantu oleh AKP saya bantu masak sama-sama makan sama-sama bagi saya ringan sama di jin -jin, berat sama di bikul ha, berat sama di bikul ringan sama di jinjing jadi samalah kalau ayam dia makan ketam, ketam lah. Kalau ayam dia makan ikan sekap, sekap lah. Jadi saya masak sama-sama sebelum KP sebelum tu saya buat. jadi sebegitulah saya masak ikan sekap 46 ekor besar-besar bagi semua makan satu meja empat orang. Okey? Jadi kita sama-sama. Jadi kita bekerja dalam satu pasukan. Syukur Alhamdulillah eh. Impak kejadian itu. Saya lihat cikgu-cikgu semakin komitmen. Kakak pelajar datang, datang awal, jom balik lewat dengan kerja-kerja. Habis kelas tambahan, yang ini saya buat sikit. Tak apa. Sikit-sikit tak apa. Buat sikit aktiviti tu supaya dia berkelah. Bukan buat, oh, buat boom, 20 ribu. Sekali je, tak ada. Saya tak nak. Saya nak jadikan dia sebagai amalan datang sekolah. Balik sekolah, cabut dan sebagainya. Jaga masing-masing, taman. Saya nak memudayakan sehingga 100% lah taman. Tapi setakat ni saya buat uh, perfokus fokus kepada taman-taman yang kawasan yang tidak dijaga. Saya buat. Jadi Alhamdulillah. Okay. Okey seterusnya hasad kepimpinan sekolah lah jadi seorang guru yang hadirnya sentiasa dinanti-nantikan. Guru oh, ni oh lemak ni cikgu ni kalau datang memang uh, tema, tema apa ni? Uh, tema askar dia pakai baju askar. Nak mengajar tentang askar. Ha uh, dia belajar. Uh, jadi tuan-tuan dan perempuan. kalau kita jadi cikgu yang hadirnya dinanti-nantikan rasa gembira tak? Gembira. Uh, saya tengok dalam grup Telegram, saya ada hampir dekat 600 grup Telegram Saya ada 600 grup Telegram. Saya cakap Telegram sebagai media rasmi. Saya cakap senang untuk penyebar luas maklumat. Satu hari saya meter kata, setiap hari masuk dalam Telegram, cikgu kelas akan masukkan dalam grup saya kata masing-masing. Jadi connecting the dot. Tap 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 satu persatu ikut senang WhatsApp tak perlu. Handphone 32 GB ya. Eh 32 tak, tak ada tak ada masalah hanging. Sebab menggunakan PC. Tadi saya nak guna PC saya tadi. Tapi mungkin PC yang lama tak connect dengan Cik Rizal ni. Cik Rizal punya power punya kan. Yang digital apa? Alhamdulillah. So tuan-tuan jangan risau nanti perkongsian bahan nak tak ada masalah. Tuan-tuan boleh masuk link saya beri. Ambil je bahan daripada Telegram. Saya, saya halalkan. Tak ada masalah eh. Okey seterusnya kalau kita lihat. Setiap manusia tuan-tuan ada kekuatan masing-masing. Cikgu yang baru masuk, AKP yang baru masuk. Ha, nah, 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 bagian ni eh? Bagian dokumentasi. Ha, yang ni Awak bagian tolong saya cat. Tak apa, tak pernah cat ah, cikgu. Sah. Bos, saya tak pernah cat. Tak apa, cat biasa je. Dia dah cat biasa dah okey. Ah, bos, macam mana nak jadikan dia tuan warna? Nampak tak? Daripada dia tak minat lukisan, akhirnya bila kita buat macam tu, eh senang aja juga. Ah, jadi, saya cakap, kalau kita buat lama-lama dia semakin okay, pandai. Latihan. Begitu juga dengan nanti ada lorong-lorong saya buat. Tuan-tuan, sebenarnya saya nak kaitkan nanti, tuan-tuan tengok gambar. Sebab bila saya cakap sampai kena nanti, Tuan-tuan Musan, -tuan yang tidak nanti dah ada gambar-gambar, tuan-tuan boleh tengok. InsyaAllah kita akan berkongsi segala kebaikan ini. Eh, kita lihat sesuatu tak akan jadi bermulanya dengan terus berjaya. Tak ada. Kita dilahirkan, kita lahir. Eh, tak ada. Ada tak ada. Mak minta susu. Tak ada. Begitu juga awak. Awak lahir, awak masuk ke sekolah. Dah jat ABC, semudah ABC. Tadi dah tahu dua ABC. Yang kedua, ambil tanggungjawab, beri nilai tambah. Beli nilai tambah yang macam mana. Hari-hari jaga pokok lah. Hari-hari jaga tanah, pastikan tanah bersih, ceria dan boleh digunakan walaupun sekolah lama. Bila tanah lesari, tuan-tuan, dah cantik, tak ada pun tapak kaki pun, tak ada. Sebab dia bersih, ceria. Dan cipta sejarah. Yang ketiga, ABC yang ketiga, cipta sejarah. Ha, cipta sejarah untuk keluarga awak. Buktikan awak boleh berjaya. Ha, kita tak berjaya kita kerana kita sendiri tak berubah. Kita tak perlu salahkan orang lain. Macam diri saya cakap, saya kena salahkan diri saya. Kenapa saya malas? Kenapa saya tak nak buat kerja? Kenapa saya buat kerja main-main? Sebab tu saya cakap, saya ni memang jiwa pengakap lah. Buat kerja habis baik. Buat habis baik. Saya cakap, saya macam tu. Saya buat kerja, takkanlah saya mendorong ketah. Kerja ketah buku tinggal. Lepas tu biar. Tak ada jual. Kena sampai habis kan? Take ketah sekerap, pungut, jual. Lepas tu bagi ayah. Ni duit lagi ni ayah. Ni lagi ni ayah. Antara ketah. Bawa motor, jalan becak, tumbang betulkan pokok banyak kenangan itu. Tuan-tuan jatuh bangun kita itulah mengajar kita tentang ide ke depan, tuan-tuan. Di sekolah eh di sekolah kita buat sesuatu, kita dinilai tapi dalam kehidupan kita belajar, eh kita belajar macam mana? Kita belajar macam mana nak melakukan dengan cara yang terbaik. Okey, tuan-tuan, yang ini sangat penting dalam SKPMg2, standard 1. Pengetua berperanan sebagai pemimpin yang berimpak tinggi, yang berupaya menggerakkan warga sekolah secara terpandu untuk memajukan sekolah dan meningkatkan kualiti pembelajaran. Kalau kualiti pembelajaran tak ditingkatkan macam mana? Takkan nak gunakan norma yang lama? Tak ada. Saya ada impak daripada buat program tersebut, ada 10 laptop yang disumbangkan oleh rakan-rakan cikgu. Saya mulakan Ah, ha, pengetua dengan ini melancarkan sumbangan wakaf laptop. Tom. Untuk tujuan anak-anak lah. Kan? Tom. Masuk. Akhirnya dalam masa dua minggu dapat sepuluh biji komputer riba. Daftarkan dengan BJPN. Cukup Alhamdulillah. Jadi anak-anak inilah uh, atas jasa netik anak-anak membantu sekolah. Ini komputer riba gunakan untuk kelas. Kata lima pertama kan. Masukkan elemen-elemen gunakan telegram. Jadi ada soal jawab boleh jawab. Macam ni. Masuk ke bila telegram ada, lagi senang lah telegram boleh masuk, masuk-masuk. Uh, dan, dan, sebagainya. Jadi kita buat benda tu sangat mudah. Dan rasa Alhamdulillah lah, maknanya telegram ni memudahkan segala urusan kita. Anak-anak percayalah. Kalau kita buat baik, buat latihan selalu, maka kita akan buat dengan bentuk yang sangat hebat. Tadi saya nak tunjukkan dalam telegram saya. Supaya nampak pool, buat pool kariran, buat pool kefahaman. Jadi ada bahan-bahan. Jadi senang. Eh, senang. Itu juga dengan grup. Saya ada grup khas PPDA ada grup khas baju pemilih, ada grup khas robotik, ada grup khas innovative stem, ada grup khas lubang Baru semalam MPSM MOA datang. Syukur Alhamdulillah. Mereka mengalami sendiri. Baikkan pengetua begitu gembira, bermain golf sama-sama, dapat maka 10A plus sasaran target. Wah, lorong. Itulah lorong golf sasaran 10A plus. Dapat perfect target. Ha, seorang pemain agak profesional lah. Fungsi MPSM dah dah MUA. Cik Rosli. Dapat 10. Masuk dalam tu dinamakan perfect target. Kalau masuk dalam lubang semua, perfect score. Setakat ni yang saya jagalah di situ. Belum ada lagi insan yang dapat uh, perfect score untuk 10A+. Plus. Sebab dia jarak yang jauh lah. Jarak yang jauh dekat tu. Uh, bukan sesenang eh. Tapi akhirnya daripada saya mula-mula saya main. Uh, dapat satu, saya tunjuk anak-anak. Nampak tak kita cuba. Ada seorang pelajar tak pernah main golf. Masuk sebagai lorong nanti tengok tak ada. Saya ajar sikit, masuk satu. keluar. Dia rasa gembira. Oh, lepas tu, ajar lagi. Lima biji bola. Dia berkaitan dengan koordinasi mata dan tangan. Fokus. Perlu fokus. Tak boleh main-main. Fokus. Tengok bola. Kontak bola. Akhirnya bayar. Oh, apa yang awak belajar pada hari ni? Oh, nilainya cikgu saya kena fokus. Kedudukan kaki saya kena betul. Pinggul saya kena tegak. Bungkukkan sedikit. Tangan jas hayun secukup rasa. Dengan jarak ayunan yang Pintik Oh macam tu Nampak tak? Dia belajar pengurusan nilai Dia belajar kira bola Okey dah masuk bola dalam hole Lubang pertama yang baik tadi Hole in one 15 mata Itu A plus Kalau lubang kedua 10 Lubang yang lorong Lingkaran ketiga 7 Lingkaran keempat 5 Lingkaran yang berikutnya 3 Lingkaran yang berikutnya 1 Luar Kosong Kalau masuk dalam lingkaran Dinamakan perfect target kalau masuk semua tadi, boleh perfect, perfect score. Jadi, oh mereka belajar matematik akhir Empat kali lima belas. Oh, enam puluh yang dia. Oh, bagus. Banyak. Ha, sebelumnya awak tak dapat kan? jadi ha, itulah sebenarnya anak-anak belajar. Kita ditakdirkan hari-hari kita belajar. Latihan demi latihan. Akhirnya kita akan jadi pandai dan hebat. Jadi syukur Alhamdulillah. Okey, aspek 2.4. Sumber pendidikan diurus dengan baik. Bagi menyokong peningkatan kualiti pendidikan murid secara tuntas melalui bahan bantu belajar secara maujud. Maujud. Kalau nak belajar lukisan, duduk di situ, tengok tentang macam mana ton warna, unsur harmoni, elemen emulant, ada elemen kontras. Ada elemen penegasan, ada elemen warna sejuk, warna panas, semua ada. Saya ada banyak, ada lukisan di situ, tengok tentang alam sekitar, macam mana perspektif, 3D 2D oh macam ni rupanya jadi dia rasa di sini dia sentuh dinding oh ni ha macam ni rupanya yang dia jadi dia faham jadi konsep mana saya belajar bagi bagi rasa menulis masa, rasa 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 jadi mereka belajar sesuatu tonton bagaimana kita belajar kita membaca kita belajar 100% kita mendengar kita dapat 100% anak-anak hari ni anak-anak dah dapat 20% hari ni begitu you handle betul lah saya dah boleh ingat cuba terangkan ha jadi terangkan saya belajar macam ni yang macam ni macam ni okey betul lah Cuba anak, -anak buat. Ah, ha, bila buat pula, dah jadi tambah lagi nilai. Tambah 60%. Ha, dah berjaya lah. Bila menerangkan pula pada anak, -anak Man, hari ni saya belajar ni dengan semua Akhirnya dia dapat 80%. Anak-anak, bila kita belajar semua hidup, kita belajar sesuatu, mendengar, membaca, mengulang kaji, mentelah, latih tubi, akhirnya kita akan dapat. Tu cakap, semuanya A+. Bukannya susah eh. Bukannya mustahil. Bukan, bukannya mudah tetapi tidak mustahil. Semuanya A+. Bukannya mudah tetapi tidak mudah. Itulah saya kaitkan dengan lorong sasaran target 10A+. Plus. Uh, dalam laluan lorong di laluan PBDA tuan-tuan dan perempuan. Saya ada lagi sembilan lagi. Sembilan lubang. Hole in one. Satu, par tiga. Lorong dua, par tiga. Lorong tiga, par tiga. Lorong empat, par empat. Ada kesulitan. Ada lorong-lorong kecil je tuan-tuan tengok nanti. Ah uh, tu tuan-tuan tengok, tengok nanti eh. Nanti saya tengok tunjukkan. Okey, aspek uh, yang seterusnya ialah 2.7 pemufakatan strategik PIBK diperkasakan melibatkan uh, jajaran, jaringan dan jalinan yang kukuh untuk menyokong pembelajaran murid ke arah kecemerlangan secara menyuruh. Tuan-tuan, ramai jaringan yang kita buat pejabat DO, pejabat majlis daerah, pemadam, AADK, kesihatan saya Bandaraya Muar tu, lorong katun tu, lorong katun Bandaraya Muar tu, saya exact pembeli yang melukisnya lorong kartun di Bandaraya Muar. Muar bandaraya tercantik di Asia. turun ke tapi tapi memang cantiklah lorong belakang tu. Ada pelukis-pelukis profesional yang lukis. Ha, jadi tuan-tuan kalau kita cantik dan ceria orang suka. Jadi begitu juga dengan sekolah bila kita buat eh kita buat buat habis baik jangan buat alah biasa, -biasa je kan. jadi masuk oh, wow kan bila wow ha, jadi wow Ha, itu yang kita nak. Ini tak pernah, tak ada apa ni. Lorong jam Jumanji, bila main, bila tahu ada nilai. Ada traffic light. Merah, kuning, biru. Alamak. Merah, merah tu apa? Awak terlibat dengan gejala dada. Sila undur ke petak nombor dua. Kita libatkan, uish, mereka kita fikir. Ke? Alamak. Ha. Dapat warna biru. Anda rajin datang ke sekolah. Sila maju lima petak dapat. Nampak tak elemen-elemen tersebut saya tentukan itu dalam dam Jumanti nanti. Okey, seterusnya lihat standard yang seterusnya standard 3 ke arah mengurus bidang kurikulum, co-kurikulum dan hal ehwal murid secara cekap dan berkesan untuk kemenjadian murid yang mantap. Aa, awak memang mantap, awak memang hebat. Gunakan perkataan yang baik-baik. Tiga perkataan, saya sayang awak. Awak memang hebat awak memang hebat. Awak memang terbaik. Bila kita selalu puji anak-anak ni, mereka rasa Yo, betul tak? Berapa kali awak kena puji? Tak, tak tahu. Saya tanya mereka, berapa solat sunat yang awak tahu? Alamak, ha, tujuh orang yang dia. Dua belas, lapan. Alamak, ada seratus solat sunat yang setakat ni saya belajar, tuan-tuan dan perempuan. Maka, ilmu ni kalau kita pelajari, ibarat setitis air lautan, Makin banyak kita belajar diri, makin lama kita tahu, Ya Allah, betul lah. Kita akan sedar diri, muasabah diri. Allah SWT itu maha hebat. Eh? Allah itu maha segala-galanya. Tuhan, sebab tu kita prinsip bukan kepercayaan kepada Tuhan. Nombor satu, orang-orang yang saya percaya kepada Tuhan ni, dia memang saya hebat. Semayang, ingat kebaikan, buat kebaikan, setiasa cari kebaikan. Kita, saya rasa syukur kerana sebagai seorang pendidik, kita setiasa cari kebaikan nak mengajar orang lain menjadi insan yang hebat, insan yang kamil, menjadi halipah di bumi yang Allah pinjamkan kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin, sidang maya yang saya kasih sekalian. Kalau kita lihat hijau, PBD Big sini dari segi abstraknya tuan-tuan. Okey, itu abstraknya tadi, saya ceritakan tadi, terpintas lalu. Nanti bahan boleh dikongsikan, tadi tuan-tuan dah dengar. InsyaAllah terpintas lalunya daripada kosong, zero to hero. Lorong yang tak orang ambil, saya ambil, saya cerikan, saya bangunkan. Okey pengurusan kepimpinan kalau terlihat ada macam-macam lah saya merancang macam mana saya buat buku pengurusan PPDA ada Buku pengurusan laluan PPDA pun ada saya buat secara smart digital menggunakan IndieFlip Saya kongsikan dalam mesyuarat pengurusan, saya kongsikan dalam mesyuarat guru Lepas tu guru kongsikan dalam mesyuarat bersama Jakarta Kita kongsikan dalam mesyuarat PPG Segala hal tujuh pengetua dikongsikan merusi Maya, senang Jimat, sangat jimat Kertas yang ada, peruntukan sekolah saya ada terbanyakkan modul, bagi pelajar modul ni senang. Modul berfokus. Tentang sasiah ada. Jadi kalau kita lihat, PPT ini menetap kelem. Belajar macam mana dalam elemen-elemen. Memang ada penerapan. Kena wajib, kena mengajar. Yang berteraskan PPT. Okey, seterusnya dari segi takwim PPT pun tuan-tuan lihat. Ha, memang dah ada, saya dah tetapkan semua. Semua perancang, tak ada masalah. Okey, tuan-tuan boleh baca, ambil, tukar kepada sekolah masing-masing. Tak ada masalah. Bagi saya, Ilmu yang bermanfaat ini ialah ilmu yang boleh digunakan, dimanfaatkan oleh orang lain. Saya gembira. Sebab bila benda yang baik, orang lain laksanakan, saya dapat pahalanya. Saya rasa syukur. Sebab tu, kalau saya bagi ceramah mana-mana pun, saya bagi. Saya datang ke sekolah ke macam-macam, ada laptop belakang. Saya duduk di jabatan, laptop tu. Memang saya bawa. Nak bahan apa? Semua saya ada. Bahan pertahasilan, KSPK saya ada. Penulisan, kaunseling saya ada sebagai grafik dan lulusan. Untuk buku semua saya ada, setakat ni buku-buku grafik saya buat uh, Banyak jugalah saya buat grafik dan illustrator Mula-mula ada photoshop, banyak pasti bahan Bagi saya kalau ilmu ni Kita kongsikan kan, dia semakin seronok Kita semakin, ui pun tak tahu kongsi sedikit Saya bagi 10, tuan bagi 10, sekitar ada 20 Kebayangkan kalau kita ada 10 orang, kita ada 100 ilmu Eh Kita berkongsi dengan cara yang baik Okey seterusnya pengurusan dan kepimpinan, kurikulum Kalau tuan-tuan lihat uh, Darwis, saya namakan dia rahsia lah. Biar rahsia, ada lorong rahsia. Nah, dalam lorong tu ada segala-galanya lah. Lorong tentang rokok, alkohol, okay, dadah, seks bebas, inhaler dan juga AIDS. Kadang-kadang mereka tak tahu tuan-tuan kalau kita biarkan anak-anak ni. Eh, kita biarkan anak-anak tanpa sempadan maka kita nanti eh, sesal dahulu pendapatan tuan-tuan. Sesal kemudian tak ada gunanya. Biarlah kita marahkan anak-anak, marah tanda sayang. Uh, okay. Kata orang, kalau kita tak buat, maka kita tak tahu apa-apa. Jadi kita kenal siapa didik kita, kenal anak-anak didik kita. Supaya mereka dapat dalam kawalan kita. Eh, tuan -tuan. Okay, ini contohnya bilik-bilik tadi. Kalau tuan, -tuan lihat, aa, lorong pertama tu, lorong ikan koi tu. Tuan, tuan lihat ikan tu. Dia panjang tuan, -tuan. Lebih kurang hampir 110 kaki. Di situ ada 11 mutiara kata. 11 mutiara kata yang saya buat khusus untuk orang kalau tak jumpa pun mereka tengok mutiara kata timbullah perasaan ya Allah sebegini rupanya. Ha, nanti tuan tengoklah lebih detailnya macam mana mutiara kata tu seolah-olah ikan tu berkata bagi pihak pengetua. Ha, tolong buat garisan. Dia bukan terjadinya sendiri. Tak ada. Di balik cerita itu, di balik yang tersurat itu, ada maksud yang tersirat yang saya ingin sampaikan anak-anak waktu free waktu penyelasa saya kata okey buat garisan belajar tentang unsur garisan garisan ada elemen garisan menegak melintang menyilang dan sebagainya ah ha, ini garisan menegak pandai yang ditulis dalam menggunakan freehand ya tulisan tangan okey yang tuan-tuan lihat di situ ialah laluan di sebelah tengah-tengah itu ialah laluan taman mini golf 9 lubang 9 lubang ada 3 ada 4 par 3, 2 par 2 dan 2 par 5. Ha, kalau yang pemain-pemain golf ni lah, sini dah menentas curriculum lah. Mereka belajar tentang ha, kita sediakan pating ha, putter dia untuk buat aktiviti pating Dan juga bola golf kita juga bagi dia main. Pelajar-pelajar berikan -pelajar, -pelajar hasil tengok gembira. Ayam dia datang sekolah, dia datang, datang, datang. Main ketuk. Oh, gembira. Tuan-tuan, kita beri kepada kepada orang lain. Insan ahli syurga rasanya, Ya Allah. Saya kadang-kadang meniteskan air mata gembira. Ya Allah tengok anak-anak gembira tuan-tuan. Kita nak gembirakan hati orang tuan-tuan. Semoga kita buat baik, gembirakan hati orang. Allah bagi kegembiraan kepada kita. Nampak tak tengok tu? Man kau tengok. Tak. Ha, suka gembira. Alhamdulillah. Ha, tu taman yang pertama tadi. Kalau tu tuan yang pertama tu. Di sebelah kiri sana. Itu ialah. Laluan Dam Jumanji. Ada 37 je. Ha, 37 game. Ada ada permainan dia, ada video dan sebagainya. Tak ada masalah. Ini kita kenal secara awal. Ya. Eh? Secara awal Seperti tuan-tuan dia tak berdiri dengan sendiri. Pertama, modal kecil je tuan-tuan. Kecil je. Tak ada masalah. Beli cat, boleh pakai banyak pun. Tapi nak si budaya, tak nak si budaya. Satu hari boleh siap. Satu hari boleh siap. Tak ada masalah tapi gunakan cat eksplosif yang digunakan untuk kilang, dia tahan. Setakat ni dah dah berapa tahun tak tertanggal lah. Ada Facebook dalam period ni, saya guna pakai ni cat dadadad, saya tak beritahu nama kan. Nanti tertanggal lah tuan, ini tanggal tanggal. Saya bagi contoh cat yang baik. Ni cat ni, cat ni. Yang penting jenama, pilih sendiri. Tuan, tuan buat kerja sekali tapi tahan. Kalau cat saya pakai tu insyaAllah dia gerenti 6 tahun. Kalau dinding bagian dalam ni, Hmm, rasa-rasanya macam 20 tahun dah lebih. Sebab saya pernah cat rumah cikgu saya. Nah, masih sekarang gambar lukisan dia masih ada lagi. Sebab dia tak tak rosak dengan air dan sebagainya, dia tak lekang, dia dia tahan lama. Ada yang memang heavy duty dan dia boleh lap, makin lap, dia makin ceria. Ha, jadi di sebelah kanan sekali ada tempat duduk tu. Tuan, tuan lihat tu, tempat duduk kayu. Jadilah tunggul yang boleh memberi manfaat kepada orang lain. Jangan jadi tunggul yang hanya menunggu masa untuk mereput dan merosakkan pandangan orang lain. Jadi tunggul yang unggul. Yang negatif pun kita jadikan yang positif. Itu ialah bahan-bahan kita semula dalam tu. Bukan setakat apa saya masukkan bahan-bahan buangan yang sebelum ni. Lorong tu, lorong yang memang lorong belakang. Yang airnya bersepah, ada pokok bunga, hidup segan mati tak mau. Zaman dulu-dulu kan. -dulu, hidup segan mati tahu pokoknya mengkerai-kerai pot pokok dan sebagainya. Habis tu je tunggu situ. Ha, itu semua kosong lah. Tunggu tu masukkan bahan tu jangan buang-buang tak apa masukkan dalam tu aa, jadilah batang pokok yang diukir menggunakan simen peru saya ajar belajar pajak PB MBA datang ayang dia ha, ada beberapa kali tu sesi yang menggunakan belajar dia datang tunggu hari Jumaat Sabtu buat kerja ha, dia dah sampai peluh-peluh ha, -peluh. cakap pula awak tak minat makan sayur tengok ayang dia okey je tulah ayang dia eh. Aa, dia muda-muda tapi tak kuat Tengok ayam dia boleh cangkul, boleh angkat, boleh simen. Bila diratakan simen tu, kenapa tak licin macam ayam dia buat? Tangan kena kuat. Eh, tangan kena kuat, semua tenaga. Ha, cakap tu jangan belajar. ajar, Ada elemen pendidikan kat situ, saya ajar anak-anak. Ya, -anak. eh, pendidikan seumur hidup, ya, eh. kita belajar segitu. Kita ajar anak-anak macam mana merasai sini. Bila dah banyak buat aktiviti macam ni, mereka lupa dah buat benda, -benda lain. Ada masa ke nak pakai handphone? Tak ada. Kena cangkul, kena tarik macam ni. Sama-sama lepas tu dah sampai dua minggu, cat balik, lepas cat buat ton warna Bukan cat yang biasa-biasa kena cat kena betul, cat kena penuh jangan tinggalkan lubang Bila ada lubang nanti air masuk, bila air masuk uh, dia akan mengganggu sistem uh, cat tersebut Cat tu akan menggelupas dan sebagainya, kena penuh, cat kena penuh, tipis dua kali Double layer ataupun triple layer supaya lebih kukuh uh, Baru dengan dia macam tu, jangan bersepah-sepah Jimat, ajar mereka tentang kos. Berapa satu tong ni? Aa, kalau cat exposer untuk lantai tu 150 dan ke atas. Memang cantik lah. Aa, kalau cat-cat yang baik untuk aa, dinding yang luar, lebih kurang 140 untuk 5 liter dan sebagainya lah. 120 tengok. Tapi tuan-tuan, buat sekali aa, dengan benda yang sama jadi tuan-tuan tahan lama. Kalau benda cat yang murah aa, cat kapur, pegang kotor dan sebagainya, alamak rugi tuan-tuan eh. Jadi saya cadangkan nanti kalau tuan-tuan nak chat, beli chat yang baik, kita puas. Ha, kita puas dan tahan lama. Itu juga dengan lorong-lorong tersebut sini ialah sumbangan daripada Jamrus Enterprise dan rakan-rakan guru yang sumbang. Mula-mula memang saya memulakan Saya wakapkan. Tapi akhirnya bila dah berjaya, mereka nampak pergerakan. Sebab mereka tak pernah tengok, macam ni. ah ha, mereka nampak, oh. ha, apa, saya sumbang. Sebab tu saya, saya jayakan mereka. Sumbangan cara tak langsung untuk mereka. Dalam prestasi mereka lah, mereka buat sama-sama Cangkul, dia duduk sekejap Bangun sekejap, tak apalah, tak apa yang penting Awak tolong, ada seorang sahabat uh, uh, Man, abang Tak boleh nak buat kan, tapi abang sumbang Tak jaga pinggang man, tak apalah Maknanya semangat cari tak langsung kan, jadi Menjayakan mereka, jadi Alhamdulillah, makan, minum Duduk sambung, duduk-duduk sembang, Alhamdulillah Itulah kerjasama tadi yang pentingnya, okay? Terusnya pengusaha laluan PBDA, kalau tuan lihat, inilah dia punya Program-programnya, keceriaan Susur atur, sumber basan bahan semuanya diuruskan oleh rakan-rakan pelajar. Nah, pelajar uruskan, buat naik bahan, bahan-bahan dia. Mereka akan tengok bahan mereka sendiri. Ini saya punya bahan lah keluar. Alamak, sajak saya keluar. Ini saya punya ni keluar. Ditambal. Mereka gembira kerana mereka. Sebab itulah kejayaan mereka. Hati tampal, update. Ada lorong, ada bapang kejataan satu. Bapang kejataan kedua. Daripada kemenjadian murid kan. Masuk, masuk, masuk tampal. Berkala. Biar mereka ni. Kita membek. Uh, Mat, minggu ni dah update. Dapat? Kita simpan. Simpan budaya simpan, daya mendokumentasi. Saya cakap membudayakan, muka senang tuan-tuan nak membudayakan ni, kita kena ajar-ajar sampah dia boleh jalan sini, kita tengok kan. Ha, dia boleh jalan sendiri, dia boleh jauh, kita tengok kan, kita ngendap. Itulah PDCA, kitaran daripada kita, plan, do, check, action. PDCA, kita buat sebelum POLC pun kena buat. Dua perkara tu sangat penting, POLC, PDCA. Ha, jadi kalau kita buat sama-sama, dia akan berjaya. Ha, mudah saja. Keseluruhnya okay, seterusnya pengurusan kaunseling untuk PPDA base. Tuan-tuan lihat, kita ada data-data tersebut. Tuan-tuan lihat data-data tu memang setakat ni. Syukur Alhamdulillah memang kosong lah. Tak ada apa-apa. Nak rokok? Kalau yang anda baru rokok dalam sekolah, confirm. Tahu dah. Saya ni memang tak kisah rokok. Kelibat asap je, confirm dah tahu dah. Kat luar terpulang. Itu ayah masing-masing. Sebab dalam sekolah, I'm sorry to say. Jadi anak yang hebat dan terbaik. Anak yang bijaksana dan sedas. Ambil tanggungjawab. Beri nilai tambah. Cik persiara. Kalau dulu orang ah merokok. Jangan rokok. Kalau dah mula rokok tu lama-lama dia akan jadi benda yang bukan-bukan lah. Dia akan tambah-tambah-tambah dan sebagainya. Inhaler dan sebagainya. Kita bagilah. Ini inhaler jadi apa. Ini apa. Bila ada banting-banting bermaklumat tadi. Inhaler kesan inhaler. Kesan depression. Kesan dadah ni akutik. Kesan ini kesan ni. Kesan ni, kesan ni. Lepas tu letak gambar tenggorak yang dah belum berlubang kan. Ah, tengok ni. Tengok ni. Dia lalulah hari tengok. Akhirnya dia terpanggil. Jadi, jadi memang mereka akan berubah lah. Takkan kita nak cakap hari-hari kan. Kalau ada si ada seribu Dia lalu. Dia baca tengok semuanya. Takkan saya nak cakap mana ini, tak sempat kan. Jadi dengan banting bermaklumat itu. Tuan-tuan dan perempuan. Akhirnya dapat memberikan kesedaran yang sangat mudah. Jadi itulah laluan PDA yang menyuruh Masuk dah nampak. Ada laluan berfokus pun dah nampak masuk dinding atas dan nampak kejayaan ikon-ikon pelajar yang berjaya kita ketengahkan dengan satu cogan kata, satu mutiara kata. Tak, pelajar pun ada mutiara kata saya bagi supaya mereka rasa gembira. Ha, jadi mereka sepunya dengan keadaan sejahtera. Ha, ini rahsia, rahsia ha, Darwish. Okay, sebetulnya pengurusan program PBDA, tuan-tuan lihat inilah contoh-contoh papan yang mereka dah update tu lah untuk kesemua setiap hari ada rahsia tu, ha, mereka update Kau, awak jaga R, awak jaga A, awak jaga ni mereka ada memainkan peranan masing-masing peranan dan kefungsian, ada jatuh kuasa, penggerak ha, mereka buat, buat, kita bimbing ha, kalau saya buat pusing tak apa, ha, cikgu yang uruskan ha, Kita cikgu mana tak sayang anak, macam pengetua juga tak suruh waktu PKP tak apa, pengetua tolong buat Pengertua tak apa ke? Tak apa Allah bagi tenaga Awak bagi sumbangan daripada jauh pun tak apalah Makan minum pengertua Sama isteri terjaga dengan kawan-kawan yang datang Setakat ha, ni kalau pengertua buat kerja memang Pengertua yang ni saya nak taja awak esok Awak lusa awak ni jadi memang tak ada masalah Memang ada nak taja yang cat ke Taja ni ha, jadi senang syukur Alhamdulillah Okey ni mantan pengarah Yang melaksanakan program Bermula 4 April ha, 4 April lancarkan Lorong PPA PIX one stop center. Masa tu penamat sebelum pengarah mantan pengarah kita bersara. Okey, jadi syukur alhamdulillah. Tuan cakap tuan tuan doakan kejayaan saya. Selepas ini saya akan ada sebegini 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 lorong ni lorong ni lorong ni. Alamak man. Itu hari saya dalam dua hari tak ada pun tangga ni naik ke atas ni untuk air terjun. PBD tangkap. Oh. Hmm. Hari ni dah ada. Tuan-tuan, saya buat tangga air terjun tu. Maksimum dua hari tak hari tu saya siapkan lantai dengan sampai pukul 12 malam. Sampai pukul 12 malam. Saya rasa sesekali bagi saya, saya buatkan sesuatu. Kan? Kita bagi sesuatu harta kita untuk sebegitu. Lalu je tengok nampak kita hari kita belajar masuk. Seolah-olah kita mandi. Masuk bersihkan diri kita. Belajar bekerja. Masuk bekerja kita bersih. Impak ya tuan-tuan. Saya mengajar kelas ujung akhirnya Alhamdulillah dapat GPS yang baik. Kelas-kelas ha, yang pertengahan kan. Alhamdulillah dapat A, eh, dapat A tolak. Rasa gembira. Saya gembira untuk anak-anak. Mereka berjaya saya rasa gembira. Itulah hati seorang cikgu. Tuan-tuan, saya menggunakan model grow untuk melaksanakan ini lah model grow. Nak ada lebih detail saya boleh terangkan. Tuan-tuan ambil buku saya tak ada masalah. Buku pengurusan laluan PBDA. Buku pengurusan PBDA pun ada. Saya akan bagi yang diplit. Tuan-tuan ambil je lah. Tak ada masalah. Boleh guna pakai. Yang penting dapat kebaikan bersama. Ini dalam ni, ini ini adalah rakan-rakan yang menyumbang tuan-tuan. Yang ada gambar-gambar tu, program perhatian 2.0, MPKL, Cikgu Rasidi. Dapat peserta cemerlang MPKL, syukur Alhamdulillah. Ha, syukur Alhamdulillah. Jadi beliau berjaya, membuatkan orang lain berjaya, satu kegembiraan yang tak dapat digambarkan tuan-tuan. Ha, itulah jiwa seorang guru. Akhirnya berjaya, syukur Alhamdulillah. Ha, Dia detailnya, Banner ni pun saya boleh kongsikan tak ada masalah Nak belajar ada photoshop saya boleh tukar nama sekolah dan sebagainya Tuan-tuan sekarang program lompat kata Senang aja Apa nak susah-susah kita buat baik Berpada-pada Buat jahat jangan sekali Kita buat baik kongsi bahan Kalau saya buat baik dengan tuan-tuan takkanlah perempuan tak ada ha, Tuan ni saya ada kongsi bahan pada tuan mula. Kita kongsilah bahan-bahan yang baik Untuk model grow ni sangat penting Perkara pertama ni walaupun tuan-tuan ialah menetapkan goal setting Tahu cakap saya nak macam ni, macam ni, macam ni. Ada pelan tindakan menggunakan OPPM, menggunakan Pintas. TS25, sekolah TS25. Jadi ada pelan tindakan, ada pelan operasi dia macam ni. Jadi kita tengok, ha, ni, awak ni awak jaga bagian ni, awak jaga bagian ni, awak jaga bagian ni. Pastikan dia berfungsi mengikut kefungsian masing-masing. Kalau kita bekerja ikut kefungsian masing-masing, akhirnya jadi cantiklah. Kaki untuk berjalan, tangan untuk memegang, mulut untuk berbicara hidung untuk menghidu, telinga untuk mendengar, maka jadilah kita insan yang hebat. Syukur kepada Allah Subhanahu SWT. Tuan-tuan, sidang hadirin, sidang mayan, dirahmatullahi sekalian. perkara kedua, ha, reality checking, kita lihat di situ. Lepas tu kita ada buat yang seterusnya, option, exploration dan seterusnya lah tuan-tuan. Ha, saya bagi, tengok gambar-gambar lah, lagi ceronok tuan-tuan. Ini perlanjaan, ha, saya pergi sebentar lalu. Sumbangan daripada pejabat menteri besar, ada tu, nampak tu. Jawab Perdana Menteri, ada. Nampak tak? Atas nama kontraktor. Kontraktor membantu. Ha, uh, cikgu, man, tolong ni buatlah saya ni. Ha, kita beli kacat, tolong buat. Alhamdulillah ambillah dapat banyak. Ikutkan kalau lukisan mural tu, benda menteri masa tu RM9,000 untuk sesuatu yang besar. Darabnya RM25, satu kaki sekian-sekian darab jumlah ni, itulah jumlah yang besar. Tapi tuan-tuan, daripada RM9,000 tu, saya dapat rencanakan sembilan mural yang besar. Bayangkan daripada dua jadi sembilan. Nampak tak saya kembangkan? Sebab saya buat, tuan-tuan, saya -tuan, minta syarikat tolong sedekahkan cat. Saya buat. Jadi kan syukur Alhamdulillah berjaya atas bimbingan rakan-rakan. Sokongan daripada isteri, rakan-rakan datang sekolah hujung minggu. Peri datang, tak apa saya bantu untuk mengajar mereka melukis dan sebagainya. Akhirnya berjaya. Dalam masa yang singkat tetapi masih sempat. Syukur Alhamdulillah. Begitu juga rakan-rakan yang menyumbang. Banyak tu rakan-rakan guru yang menyumbang tu banyak. Ha, banyak dalam tu. Ada detailnya. RM50, RM100. Jadi di sebalik kejayaan tu saya cakap sumbangan, cara langsung tak langsung. Saya bagi pengetua sijil penghargaan kepada rakan-rakan guru lah. Ha, ramai rakan-rakan. Makahnya bagus. Syukur Alhamdulillah. Okay. Impak amalan terbaik melesarikan. Ha, inilah leluan-leluan dia. Leluan-leluan permainan jam. ni sekali ikan koi. Dan galanya lah. Mura lesari, tandas lesari, air terjun lesari uh, kursi santai laluan one stop center laluan rasa hebat laluan rasa eh big laluan universiti hijau laluan kelulut laluan taman gambir yang semalam dirasai sendiri oleh MP semua sedut kelulutnya madu ya Allah masya-Allah hebatnya macam tak pernah rasa kat luar nampak dia mengalami sendiri Pengetua, 25 pengetua merasai gembira, bayangkanlah kalau anak-anak. Ha, kelulut baru kita hasilkan di sekolah, ha, dia tak gigit. Ha, dia macam itulah. Kita akan bagi kita bagi dia macam mana teknik, macam mana. Dia ada pembelajaran, eh, sains di hmm. penetasi kurikulum. Jadi, tuan-tuan, sidang hari ini, sidang maya yang so, selamat sekalian. Kita buat sesuatu, maka kita merancang, maka kita akan lihat. Lepas ini akan ada lagi laluan payung terjun, laluan payung, laluan, laluan refleksi. Akan ada lagi. InsyaAllah, terima kasih kepada rakan-rakan, insyaAllah daripada pemadam yang akan menyumbang. Saya cakap, saya buat dengan kerja rutu gotong royong. Kalau suruh kontraktor, memang tak daya lah. Maka kita buat keteroyong. Saya ada ilmu Simen Peru. Saya ceramah Simen Peru. Saya juga penceramah untuk pendidikan visual. Saya juga ceramah ICT. Saya juga ceramah tentang macam mana pengurusan uh, keadaan belajar berkesan dan sebagainya. Kita buat sama-sama. Kita kongsi ilmu. Sebab cikgu ni memang suka. Saya bagi contoh, buat. Kita buat sama-sama dan sebagainya. Okey, dari kesimpulan, tuan-tuan lihat. Ini saya cakap tadi. Uh, banyak inovasi disebut di Pekir Gambir ini. Tujuannya lain lain tak bukan lagi peluang anak-anak untuk berkarya. Macam mana mengulang kaji, macam mana menganalisis data, macam mana mensintaksis data. Macam mana kita buat kesimpulan daripada projek sini ayah dia Baju ikan yang organik ni ayah dia, yang daun ni dengan ni. Dalam masa tiga minggu, sebulan ni masih belum ada kontraksi dia benda. Tapi dah ada penguraian, dah ada macam ni macam ni. Ha, saya nampak dia dah hurai-hurai sebab ada 10 inovasi untuk baju PBDA, PIX, menggunakan bahan kita semula. Bayangkan sebelum ni bahan-bahan yang kita buang tu. Buang, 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 buang kan senang. Kan? Saya cakap amalkan budaya reuse balik. Jadi kita gunakan balik bahan kita semula. Jadi baju yang manfaat memberikan kepada manfaat kepada benda-benda lain. Inilah contohnya lah. Kalau tuan-tuan lihat. Uh, inilah mutiara kata yang saya buat ada ikan koi. Saya temakan lukisan tersebut dengan latar belakang ke depan, ke belakang. Bayangkan batu-batu kecil tu. Dibulat, dibulat, bulat, bulat kecil, bulat besar. Buat-buat ha, sambil duduk nyanyi-nyanyi. Buat penat kan duduk nyanyi-nyanyi. Kat sekolah, je tak ada, nyanyilah. Walaupun tak sedap suaranya, tak apalah nyanyi. Sebab bagi saya, kita nak kena gembirakan hari kita. Ha, sampai rakamkan masih tertidur setiap kes batu-batu banyak kecil tu. Nak jadi lebih buat baik, buat baik kan? Takkan nak buat yang main-main. Jadi Begitu juga dengan ikan-ikan tersebut. Kalau tuan-tuan lihat yang lebih detail yang awal ni ikannya tak ada sisiknya biasa-biasa je. Yang semakin ujung lebih detail dengan ada ton warna, dengan ada skemanya, dengan ada penegasannya, dengan ada kontranya, dengan ada irama dan pergerakannya, dengan ada konsep kesepaduan, dengan ada konsep kesimbangan. Ha, jadi kalau dia belajar seni dia tahu, alamak betul lah yang dia yang sini. Prinsip garisan, yang ini ada bersifat dua dimensi. Kalau yang sini dah jadi tiga dimensi. Ha, tiga dimensi. Jadi Alhamdulillah kalau masuk bilik tiga dimensi tu pun bayar RM35 kan. Ha, masuk di pergi ambil, Boleh tengok segala-galanya. Boleh gambar. Boleh nampak sesuatu. Boleh dapat idea yang baru. Ha, ini bahan-bahannya. Pokok-pokok ni saya beli RM5. Lepas tu saya pecahkan. Satu jadi dua. Dua jadi empat. Empat jadi lapan. Lapan jadi enam belas. Tuan-tuan saya rencanakan. Saya jaga pokok sayang. Pokok besarlah. Cepatlah besar. Cepatlah besar, si pokokku sayang, minumlah air setiap hari. Belilah baja-baja organik. Ha, macam tu. Cakap anak-anak, mereka semua Asal gembira lah. Kita terapkan nilai murni Kita gunakan bahan-bahan, mereka suka buat. Kan? Cepatlah besar. Ha, si manja ku sayang, dijaga Yang ni jaga grup, ni jaga, ni jaga sana. Eh pokok saya besar lah. Eh pokok awak besar. Yalah, semalam awak tak siram kan? Ha. Tapi saya dah bantu siram. Nampak tak? Saling bantu membantu dan sebagainya. Kita terapkan ni elemen nilai murni. Okey, seterusnya tuan-tuan lihat situ wilayah PPDA. Saya namakan ni wilayah PPDA. Tuan-tuan, saya ambil daripada macam nukleus, daripada bangunan, pentadbiran. Saya duduk di atas, saya nak bangunan ni ceria. Pelajar-pelajar PPDA, insan istimewa pun sama-sama bantu lukis, bantu. Dalam keadaan yang terketar-ketar, belajar lukis. Alhamdulillah, mereka buat gembira yang dia ha, dapat duduk, dapat hujung minggu hari Khamis baca Yasin dan sebagainya di, di Anjung Lestari PPKI Pix. Baca Yasin bagi taklimat kat tak luar. Luar beli dajah. Kebetulan pula memang bagus kena luar, pengudaran yang sihat. Kan? Ha, taklah terperuk dalam bilik dajah. Jadi Alhamdulillah syukur eh, ha, kita dapat sesuatu. Okey seterusnya tuan-tuan. Ha, itu tangga. Kalau lihat tangga tu, nampak tak tangga tu? Ha, tangga. Tangga ni tuan-tuan kalau kira kaki persegi Kira kaki persegi tuan-tuan Kalau 10 darat 10 ialah 100 100 darat 25 ialah 2500 Tapi tangga ni 10 darat 22 Tengoklah Kalau 10 darat 20 kira je lah 5000 untuk satu patternnya Lantai lain catnya mahal ha, Jadi itu kalau kira luar Kira kos luar Dengan lantai bawah sih kira-kira lebih kurang 7000 lah Dua wow, ni sampai ke tandas tuan-tuan, sampai -tuan. tandas air ni mengalir sampai ke tandas cikgu Rasidi cakap, bos, uh, bos buatlah gambar ikan macam tu yang ni nanti lah, bagi perempuan rehat sekejap, penat ikan, betul-betul gambar yang bikutnya supaya nampak lagi tujuh ha, ribu, kan? tuan-tuan saya buat ni saya kira dengan kos yang ada dengan cat yang ada lebih kurang, tadi tujuh ribu lima ratus kan tak sampai dua ribu lah, siap makan minum belajar Cikgu yang makan minum semua siap dengan catnya. RM2,000 saja. Tapi makan minum pelajar, cikgu-cikgu yang bantu. Terjagalah syukur Alhamdulillah. Sejujurnya saya bagi. Dalam SSDM saya masukkan membantu guru mengecat ni. Saya masukkan. Terima yang dia. Terima dia. Bila nak buat lagi yang dia tak apa. Ambil waktu depan bila ajar. Waktu petang, waktu beri kan. Saya tak kacau waktu. Saya melindungi masa interaksional. Tapi walau waktu PSV saya buatlah secara yang menjarakkan. Ini jaga sini tengok-tengok-tengok sikit-sikit. Ha, saya ajar. Ha, jadi kena ajar yang asas-asas. Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah. Kerana pelajaran di luar bidang ajar ni sangat penting. Di situ juga ada hala tujuh pengetua. Lihat situ. Hala tujuh pengetua. Bix. 2021. Ha, di lorong situ, dia sambil bermain, ada. Ha, dia ada kat situ. Itu juga sasaran. kon ada situ, ada. Semuanya ada segala-galanya situ. Ada mutiara kata. Mati ikan kerana umpan Hmm, tak ada tenggorak lah. Mati ikan kerana umpan Biar dia berfikir. mak kerana berfikir sejenak itu lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Kenapa yang dia mati ikan Kena umpan? Dia letak ikan, ada cacing, kan? Lepas tu, ikan tu macam tu saja, sihat. Sudahlah. Mana ikan tu tak matilah, kan? Kita bagi peringatan. Ha, awasi bahaya dadah musuh negara. Jadi kita lihat itu, tuan rakan-rakan lihat itu tanda siang ada gambar lebah tu. Nampak tak lebah tu? Lebah dan bunga tu itu saya letak itu tanda selesari. Jadilah seperti mata lebah yang sentiasa melihat dan memberikan kebaikan kepada orang lain. Jadi mata lebah. Jangan jadi seperti mata lalat. Yang hanya melihat keburukan aja, Nak cari keburukan aja. Saya buat lebah. Nampak tak? Saya sentiasa bagi benda-benda yang positif. Saya buat lebah. Betul-betul pegang macam... Oh, betul macam ini, macam betul ni nampak? Seronoknya. Jadi akhirnya dah kita buat keludut dan jadi cantiklah benda-bendanya. Syukur Alhamdulillah kalau tuan-tuan lihat masih dalam keadaan sebegitu masih cantik. Itu ikan yang besar tu keluar 3D. Saya buat dalam masa satu hari je. Alhamdulillah Allah bagi saya kekuatan. Eh? Allah bagi saya kekuatan, keingatan. Saya lukis terus, pakai berus, siap. InsyaAllah. Ada banyak lagi berus-berus saya buat untuk lukisan di SMK Tukut Murah Ahmad dan sebagainya. Saya hampir buat sekasanya. Saya akan daftarkan untuk Malaysia Bu Record lah untuk insyaAllah di bawah SMK Bergambi sumbangan daripada Tan Sri Muhyiddin pun dah sampai 10,000 eh untuk Malaysia Book Record tapi dalam proses lah tuan-tuan doakan semoga berjaya untuk sekolah yang uh, nanti tuan-tuan tengoklah nombat apa benda yang kita dapat untuk Malaysia Book Record tapi World Education Icon Award saya dah dapat Iconic Principal in the field of art and culture lepas tu Iconic Principal in innovation of education lepas tu Iconic Vice Principal pun dapat juga ada tiga World Education Icon Award Batu Anugerah eh? Anugerah Sang Harimau dan sebagainya Jadi mudah-mudahan tuan-tuan Apa juga kebaikan yang kita buat ha, Ini gambar-gambar Cikgu Rasidi, gambar-gambar Benda dan sebagainya Tuan-tuan, ha, sebagai Halwa mata, kita lihat gambar-gambar Jatah Kuasa, catat jatuh Jatah Kuasa Ini gambar-gambar lagi Okey, gambar Jatah Kuasa Gambar Mesyuarat Pengurusan, WC, misi WPDA Dan sebagainya, motor WPDA Dan akhirnya kalau tuan-tuan lihat segala-galanya kita dokumentasikan dalam bentuk, kita perkongsian melalui telegram dan sebagainya dalam Facebook dan sebagainya, tuan-tuan lihat inilah tetangga sejarah saya yang membantu untuk kita lihat ini TS25, borang-borang yang kita buat borang pintas, borang OPPM jadi semua sekolah ialah sekolah TS25 jadi insyaAllah kita ada masa 10 minit lagi tuan-tuan lihat sementara lalu supaya bagi saya ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang dapat dimanfaatkan oleh orang lain untuk kebaikan anak-anak didik yang kita sayangi sekalian. Tuan-tuan, saya sangat percaya pada pembelasan. Bagi saya, kita buat baik. InsyaAllah Allah akan bagi kebaikan kepada kita. Allah bagi kita nikmat kesihatan. Tuan-tuan hadir pada hari ini. Tuan-tuan hadir pada sidang maya pada hari ini ialah majlis ilmu. Eh? Mudah-mudahan ilmu ini dapat memberikan kebaikan kepada kita. Kita belajar macam mana jaga kesihatan, menguruskan kendiri jadi insan yang hebat dan terbaik. Eh? kita ada surat perkeliling ikhtisas yang menegaskan pengurusan pelaksanaan PPDA ini mesti kena buat. Jadi jangan kata PPDA itu apa, apa tu PPDA kan. Ha, jadi jangan jadi cikgu yang sebegitu. Ha, kita sebagai seorang pendidik kena buat, kena buat sesuatu, laksanakan tugas dengan penuh rasa tanggungjawab. Ini kita buat mesyuarat-mesyuarat, link-link kita buat, ini format-format dokumentasi. Tuan-tuan, kalau saya buka dalam Telegram tuan, saya nak menilai cikgu senang aja. Saya tengok Contohnya cikgu saya lah, cikgu Chan Nan Hua. Ada 348 fail yang dia hantar. Ada 2384 perkongsian bergambar. Ada link pembelajaran. Ada 78 link-link pembelajaran. Tuan-tuan, senang. Saya buat telegram macam mana saya buat pengurusan data. Saya lihat dari, dari jarak jauh. Jauh tapi dekat di hati. Saya tengok. Cikgu Rashidi, Cikgu Sazulia, eh, cikgu-cikgu Zaitun, Siti Zaitun datang bawa anak ke sekolah tanpa sini tanpa sana. Tuan-tuan, bila kita buat dengan penuh tanggungjawab, nampak tak? Dulu masa saya kecil, saya bawa anak saya melukis di sekolah-sekolah, sekolah Cina, ada sekolah prasekolah, bawa panggil. Bila dia nampak oh, macam ni buat kerja tolong ayah. Akhirnya dia pun berjaya. Alhamdulillah, syukur Alhamdulillah. Anak saya Nur Izzati, dia pun dapat tiga anugerah dekan. Dia buat ambil sama option seni di UPSI lah. Kita jaga anak orang tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah jaga anak kita. Cakap tadi, kita jaga anak orang baik-baik, orang lain akan jaga anak kita. Yakin dan percaya pada kemalasan tuan-tuan. Jadi seterusnya, ini sepintas lalu lagi, tuan-tuan lihat. ini gambar-gambar. Sepintas daripada atas, muka atas dan sebagainya. Itu ada format penilaian, ada ha, macam mana kita menyemak kawasan bersih dan sebagainya. Saya ada JKMP yang membantu, saya ada JPK yang membantu hal yang memberi, jaga yang memberi untuk untuk JPK1 memastikan pelaksanaan merentasi kurikulum dalam elemen ni kita tetapkan eh. Jadi bagi saya tak ada apa yang tak ada apa yang mustahil tuan-tuan. Kalau kita nak si budaya, tak nak maka seribulah dalilnya. Jadilah ambil kesulitan yang ada, cari peluang dalam bidang segini saya mengetikkan bahawa kita melibatkan elemen maya-maya ni, dunia maya ni buat pertandingan, berpuisi, rakaman TikTok, kita ada Divira, rasa gembiranya bila anak-anak dia hargai mereka buat sesuatu mereka gembira tak ada masalah yang dia minggu depan nak buat apa yang dia minggu depan nak buat apa yang dia mereka terpanggil begitu juga dengan tuan-tuan lihat menteri kata tersebut ha, banyak menteri kata tersebut ada sebelah menteri kata ambil yang baik kata nak ambil buat di sekolah nak panggil saya pun tak ada masalah sebelah menteri kata tu tulisan bawah kalau saya buat satu hari siaplah sebelah menteri kata tapi kena tolonglah yang asas-asas buat garisan mesti gambar tak masalah insyaallah sebab saya dah buat, saya tahulah keupayaan saya setakat ni. Okay, ni sijil-sijil, sijil-sijil pencapaian tengkat antarabangsa. Ada banyak. Kita menang untuk Go Give International. Secara maya, pemenangan menang best of the best, special award dan sebagainya. Itu dia gambar-gambar sijilnya, ada jaringan daripada pejabat daerah, DO, daripada rakan-rakan. Dia merasai sendiri macam mana. Hanya segi-segi banyak. Alhamdulillah tahun ni tambah lagi 10 inovasi. Tambah lagi baru anugerah sang harimau. Ada sang harimau. InsyaAllah tahun ni akan tambah lagi semangat rimba. Anugerah yang atas-atas semua ialah semua untuk Sultan dan juga menteri-menteri. Eh anugerah atas tu. Aa, tu dia bawa perkem lah. Jadi syukur Alhamdulillah. Dalam sebegini, bila kita dah diagahi kita rasa sangat gembira Saya pun gembira. Terima kasih kepada perkem dan juga rakan-rakan dia bawa biologi eh. Ya. Kementerian Biologi dan uh, Alam Sekitar yang yang sebegitulah yang di bawah menguruskan perkem. Ini rakan-rakan kita lihat itu medal yang ini ialah pamphlet contoh pamplet lah tuan-tuan, pamphlet untuk dam Jumanji, ada uh, elemen tersebut katakan tidak pada dadah uh, katakan ya, yeah, saya nak belajar katakan ya yeah, nak jadi 3 BC dan ABC yang terakhir tuan-tuan, Tadi dah jadi anak yang bijaksana, lagi cerdas. Ambil tanggungjawab, beri nilai tambah, cipta sejarah. Yang ketiga, attitude, brilliant, clever. Maka lengkapkah tiga ABC saya yang saya laksanakan. Jom sama-sama kita amalkan tiga ABC. Ini yang kedua, kita nak lihat. Itulah akhirnya Dam Jumanji, 37, tahniah anda berjaya. Inilah sahabat-sahabat yang menguruskan untuk setiap Setiap lorong ada jatuhan kuasa yang membantu. Jadi itu saja daripada saya sebagai tanda kasih, sebagai halwa kasih yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tak baik datang daripada kelemahan diri saya. Saya mohon jutaan ampun dan maaf daripada hujung songkok sampai hujung kaki. Semoga ilmu yang sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada kita bersama. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Sedap suara Tuan Haji Sarmin Jadi Tuan Haji kita menerima dua soalan untuk diberi respons oleh Tuan Haji Soalan ini kita terima daripada para penonton Soalan pertama datangnya daripada Cikgu Amerudin Faizal bin Basar Soalannya berbunyi bagaimanakah cara mewujudkan pasukan PPDA yang cemerlang dan saling menyokong di sekolah bagaimana cara mewujudkan pasukan PPDA yang cemerlang dan dan saling menyokong di sekolah Tuan Haji Ok terima kasih untuk soalan tersebut Perkara pertama saya mencadangkan Wujudkan satu punca kuasa Pengetua sebagai punca kuasa Tuan-tuan letakkan pertama kali dalam kertas konsep Buat kertas konsep tak apa saya ada semua Boleh berhubung dengan saya Kertas konsep dibentangkan dalam surat pengurusan Katalah di bawah Ibn Ham dibentangkan oleh Tuaji Rahim. Daripada saya lah Tuaji Rahim. Okay, ham. Dia bentangkan. Okey sekarang saya nak melaksanakan, nak membuka sekertas konsep ini. Diluluskan. Okey lepas diluluskan dia akan jadi kertas kerja. Di kertas kerja jadi pelan tindak pertama pengetua keluarkan surat kuasa. Surat makluman sebagai jawatan kuasa penggerak. Dah pilih ni. Yang ni mahir dari segi ICT. Yang ni mahir dari segi dokumentasi. Yang ni mahir tukang kebun. Saya libatkan semua tuan-tuan. Tukang kebun untuk jaga pekerja kebersihan. Saya tak bagi yang lain-lain tu, gambar-gambar saya bagi semua ada. Makan minum ditanggung berat, tapi kena-kena semualah kita kita buat sesuatu. Okey, buat kata kerja dan luluskan, buat time frame dia. Minggu pertama ini minggu kedua petang laka dibentangkan pelan lakar dia, pelan tindakan, pelan lakar dia gambar. Ini buat ini ini ini. Okey, minggu pertama buat macam ni, minggu kedua buat macam ni sebegitu. Maknanya semua kerja secara sistematik. Ada pelan kerja, ada pelan tindakan, Dimasukkan dalam OPPM tersebut. Okey, minggu ni mesti siap ini. Siapa tindakan? Sariman. Beli baju, tindakan siapa? Sekian. Mengecat, tindakan siapa? Setiap kompakmen tu mesti ada jatuh rasa bertindak dan di akhir ujungnya ada gambar, jangan lupa jatuh rasa. Maka bila lengkap segala tersebut, lengkaplah satu dokumentasi untuk pelaporan minggu pertama. Pelaporan minggu kedua dan berikutnya. Mana seperti yang saya cakapkan tadi, maknanya kita belajar macam mana merancang dengan sempurna. InsyaAllah. Tapi yang paling sempurna, kita Sebaik-sebaik perancang ialah Allah SWT. Tapi kita jangan susah. Kita buat lagi. Kita ada pelan alternatif. Kalau hujan macam ni kita buat kerja-kerja yang Insya InsyaAllah bagi saya, terima kasih atas soalan tadi. Bagi saya ialah kerjasama. Kenal pasti potensi dan kenal siapa rakan strategik yang akan membantu. Tak ada masalah. Kalau dalam hari ni jemput Sariman dalam telegram, Man ni lepas ni nak buat apa macam ni gambar-gambar ni. Ha, ni sudut ni boleh mati. Senang dalam maya. Ambil je video call. Kalau nampak saya boleh bantu. Tak ada masalah. Yang penting janganlah saya tengah mesyuarat ke tu. Kena lah Man pukul 10 hingga 10.30 setengah saya nak bantu untuk macam ni untuk buat program ni. Uh, boleh tengok uh, perasaan sekolah tunjukkan. Man saya ada kawasan seluas 10 kali 20 kaki nak buat taman mini golf. Uh, saya cadangkan macam ni. Saya insya-Allah boleh dalam Telegram boleh. senang. Maya ni sangat membantu. Terima kasihlah yang membina Telegram. Syukur kepada Allah SWT. Saya harap jawapan tadi memberikan penjelasan kepada sahabat kita tadi. Baik Tuan Haji, kita ke soalan yang kedua. Soalan kedua datangnya daripada Cikgu Asmah binti Misbun. Soalannya Tuan Haji, Sejauh manakah lorong PPDA yang cantik dapat memberi impak yang positif kepada tahap kesedaran pelajar pada petengah pada penyalahgunaan dadah sama ada di alam persekolahan atau setelah tamat persekolahan? Saya ulang, sejauh manakah lorong PPDA yang cantik dapat memberi impak yang positif kepada tahap kesedaran pelajar pada penyalahgunaan dadah sama ada di alam persekolahan ataupun setelah mereka tamat persekolahan Tuan Haji? Okey, terima kasih untuk soalan tersebut. Bagi, bagi saya tadi, saya dah terangkan tentang banting tadi kan. Banting tersebut bukan hanya ada satu banting berlama Ada satu lagi banting di berikutnya, di penghujungnya ada banting soalan-soalan kefahaman tentang dada. Apakah yang anda fahami tentang dada inhalan? Apakah kesan dada inhalan? Apakah tanggungjawab anda sebagai pelajar? Dia ada di akhir tu, di akhir banting-banting tu, tiap banting tu kalau tuan-tuan lihat, detailnya nanti kan. Ada gambar-gambar di bawah hujung tu, itu ialah penyumbang. Penyumbang-penyumbang ha, yang menyumbang banting. Banting yang disumbang oleh Cikgu Yunus, Cikgu Rasidi, Cikgu Ustaz Suhaimi, Cikgu Haji Rosma, Cikgu Lia Aichen, Cikgu Tanah Balen. Semua banting-banting tu disumbang oleh rakan-rakan kita. Jadi bila kita tengok, alamak gambar. Gambar Cikgu ada, mereka terpanggil. Akhirnya tuan-tuan, bagi saya tadi, saya awal-awal cakap, saya sentuh hati mereka. Mereka berubah. Kerana kita ni letak di mana-mana pun kalau permata kan campak dalam lumpur pun dia tetap bersinar. Anak-anak you jadilah seperti permata. Jangan jadi seperti kaca. Ma kaca ni nampak indah tapi kalau jatuh berderai. Tak jadi apa-apa. Jadilah seperti permata. Jadi kalau letak di mana-mana pun dia boleh bergerak. Dia boleh berpijak di bumi nyata kerana mereka tahu. Kita sudah dalam keadaan berbuduk. Buat baik. Jadi mereka akan tidak terjebaklah dengan haci dadah. Bagi saya ilmu yang penempaan ini. Anak-anak mereka belajar, dapat gunakan di luar. Rasanya insyaAllah bagi saya pendidikan ini, anak yang hebat dan terbaik ini. Anak-anak yang boleh memberikan ke kita kemiraan Jaga kita bila kita meninggal nanti kita bacakan kita Al-Fatihah, Yasin dan sebagainya. Itulah anak-anak yang hebat terbaik. Mudah-mudahan ilmu yang saya bagi tadi, saya cakap tadi sentuh hati. Amalkan semudah tiga ABC. Jadi bila dah jadi tiga ABC tadi, maka insyaAllah mereka di luar nanti ingat. Ingat ayah anda, ingat tiga ABC. Nak jadi hebat? Amalkan 3 ABC. Mudah-mudahan. Semoga berperan. Semoga dapat menjawab. Terima kasih. Terima kasih. Antara yang saya ingat, ABC A lah, uh, yang last tadi pun attitude, attitude, attitude brilliant dan clever. Uh. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Tuan Haji Sariman bin Husin, Pengetua SMK Bukit Gambir Tangkak Johor atas perkongsian yang sangat menarik dan bermanfaat seperti tadi. Saya percaya banyak perkara, idea dan input yang dapat kita ambil untuk disesuaikan dengan landscape sekolah masing-masing. Dengan ini segmen pertama dalam seminar PPDA GTO 2022 ini telah dapat disempurnakan. Selepas montaj promo yang akan disiarkan nanti, kita akan ikuti pula sesi bicara wara forum ataupun bual bicara bersama-sama dengan ahli panel undangan. Jadi jangan ke mana-mana, jumpa lagi selepas ini. Stay tuned. Salah gunakan di Malaysia. Ini 1 2 3 1 2 3. 1 2 3. Tetapi setelah beberapa lama menggunakan ganja, pengguna cenderung untuk merasa high atau kesan halian yang lebih kuat. Ganja berasal dari pokok bernama Cannabis sativa. Ganja diambil dengan cara Kulungan rokok, dapur atau bong dan submarine atau kapal selam. Jadi, apakah yang berlaku apabila seseorang mengambil ganja? Di dalam otak, terdapat banyak saraf-saraf yang mengesan penggunaan ganja. Bahan kimia ganja merangsang saraf-saraf ini dan mengubah persepsi, mengakibatkan badan berasa dalam keadaan yang santai. Keadaan khayal ini dinamakan sebagai High atau stori, THC adalah bahan utama di dalam ganja yang menyebabkan perasaan ini. Ia mengakibatkan anda merasa lali dengan persekitaran dan waktu berjalan sangat Perlahan Pengguna ganja akan berasa cemas, curiga dan tidak boleh mengawal diri sendiri. Pengguna ganja biasanya tidak menyedari perubahan ini. Apabila kesan THC oh. berkurangan, kesan high akan beransur hilang dan pengguna merasa mengantuk. Kajian ada menunjukkan bahawa perkembangan otak terbantut apabila ganja digunakan pada usia yang muda. Jika ganja dihisap dengan kerap dalam jangka masa yang panjang, daya ingatan serta kebolehan berfikir seseorang akan terjejas. Akhirnya, pengguna ganja berubah menjadi malas dan antisosial. Siapa kata ambil dadah cool? Pil kuda adalah dada yang paling berleluasa di kawasan pantai timur Malaysia. Bahan utama untuk menghasilkan pil kuda adalah amfetamin yang dicampurkan dengan pelbagai bahan-bahan kimia yang lain. Pil kuda diambil dengan menggunakan cara Chasing the Dragon. Pil dibakar menggunakan peralatan khas dan asapnya disedut. Apakah yang berlaku dalam badan seseorang jika mengambil pil kuda? Pil kuda adalah sejenis dada stimulan yang memanipulasi proses semula jadi otak. Pil kuda memanipulasi tiga bahan kimia di dalam otak iaitu serotonin, norepinefrina dan dopamin. Serotonin mengawal tahap rangsangan, mood, selera makan, tidur dan kesakitan. Apabila ia diganggu oleh pil kuda, pengguna tidak akan merasa lapar mengalami halusinasi dan cenderung untuk bertindak agresif norepinefrina pula mengawal respon pertahanan seperti elak, lari atau lawan pil kuda mengganggu proses ini pengguna akan menjadi terlalu lambat untuk memberi respon kepada bahaya seperti kepanasan, serangan atau kemalangan Bahan kimia ketiga yang dimanipulasi oleh pil kuda ialah dopamin. Bahan kimia semula jadi badan untuk ganjaran dan kenikmatan. Pil kuda meningkatkan pengeluaran dopamin, menyebabkan perasaan nikmat lebih kuat dan tahan lebih lama. Ia mempunyai pelbagai kesan negatif yang lain seperti paranoia, iaitu menghayalkan perkara yang aneh, berasa takut dan curiga yang berlebihan. Halusinasi iaitu melihat, mendengar dan merasa perkara yang tak wujud. Kesan lain termasuklah ketegangan, ketegangan otot dan tubuh menggeletak. Apabila proses semula jadi otak sentiasa diganggu, ia boleh merencatkan sistem tersebut. Selain itu, ia membuatkan seseorang cepat marah, bertindak agresif dan hilang kawalan diri. Mangsa juga akan hilang rasa malu tidak mempedulikan diri sendiri serta hilang kewarasan dan membuat perkara-perkara di luar batasan jika diambil secara berterusan ia boleh mengakibatkan seseorang kurang sioman dan gila kekal dalam masa yang singkat malah banyak kes-kes di mana pengguna pil kuda berakhir sebagai pesakit mental ia adalah antara dadah yang paling banyak disalahgunakan di Malaysia. Ini kerana ganja dianggap sebagai dadah rekreasi yang tidak menyebabkan ketagihan. Tetapi, setelah beberapa lama menggunakan ganja, pengguna cenderung beralih ke dadah lain untuk merasa high atau kesan halyal yang lebih kuat. Ganja berasal dari pokok bernama Cannabis sativa. Ganja diambil dengan cara gulungan rokok, dapur atau bong dan submarine atau kapal selam. Jadi, apakah yang berlaku apabila seseorang mengambil ganja? Di dalam otak, terdapat banyak saraf-saraf yang mengesan penggunaan ganja. Bahan kimia ganja merangsang saraf-saraf ini dan mengubah persepsi, mengakibatkan badan berasa dalam keadaan yang santai. Keadaan hayal ini dinamakan sebagai high atau stoned. THC adalah bahan utama di dalam ganja yang menyebabkan perasaan ini. Ia mengakibatkan anda merasa lali dengan persekitaran dan waktu berjalan sangat perlahan. Pengguna ganja akan merasa cemas, curiga dan tidak boleh mengawal diri sendiri. Pengguna ganja biasanya tidak menyedari perubahan ini. Apabila kesan THC berkurangan, kesan high akan beransur hilang dan pengguna merasa mengantuk. Kajian ada menunjukkan bahawa perkembangan otak terbantut apabila ganja digunakan pada usia yang muda. Jika ganja dihisap dengan kerap dalam jangka masa yang panjang, daya ingatan serta kebolehan berfikir seseorang akan terjejas. Akhirnya, pengguna ganja berubah menjadi malas dan antisosial. Siapa kata ambil dadah cool? Pil kuda adalah dadah yang paling berleluasa di kawasan pantai timur Malaysia. Bahan utama untuk menghasilkan pil kuda adalah amfetamin yang dicampurkan dengan pelbagai bahan-bahan kimia yang lain. Pil kuda diambil dengan menggunakan cara chasing the dragon. Pil dibakar menggunakan peralatan khas dan asapnya disedut. Apakah yang berlaku dalam badan seseorang jika mengambil pil kuda? Pil kuda adalah sejenis dada stimulan yang memanipulasi proses semula jadi otak. Pil kuda memanipulasi tiga bahan kimia di dalam otak iaitu serotonin, norepinefrina dan dopamin. Serotonin mengawal tahap rangsangan, mood, selera makan, tidur dan kesakitan. Apabila ia diganggu oleh pil kuda, pengguna tidak akan merasa lapar mengalami halusinasi dan cenderung untuk bertindak agresif. Norepinefrina pula mengawal respon pertahanan seperti elak, lari atau lawan. Pil kuda mengganggu proses ini. Pengguna akan menjadi terlalu lambat untuk memberi respon kepada bahaya seperti kepanasan, serangan atau kemalangan. Bahan kimia ketiga yang dimanipulasi oleh pil kuda ialah dopamin, bahan kimia semula jadi badan untuk ganjaran dan kenikmatan. Pil kuda meningkatkan pengeluaran dopamin, menyebabkan perasaan nikmat lebih kuat dan tahan lebih lama. Ia mempunyai pelbagai kesan negatif yang lain seperti paranoia, iaitu menghayalkan perkara yang aneh, berasa takut dan curiga yang berlebihan halusinasi iaitu melihat, mendengar dan merasa perkara yang tak wujud. Kesan lain termasuklah ketegangan otot dan tubuh menggeletak. Apabila proses semula jadi otak sentiasa diganggu, ia boleh merencatkan sistem tersebut. Selain itu, ia membuatkan seseorang cepat marah, bertindak agresif dan hilang kawalan diri. Mangsa juga akan hilang rasa malu tidak mempedulikan diri sendiri serta hilang kewarasan dan membuat perkara-perkara di luar batasan jika diambil secara berterusan ia boleh mengakibatkan seseorang kurang sioman dan gila kekal dalam masa yang singkat malah banyak kes-kes di mana Cuba, pengguna bertindak sebagai pesakit mental 2, Cuba, suara 1, 2, testing cubaan suara. Satu, dua, tiga. Ganja adalah antara dadah yang paling banyak disalahgunakan di Malaysia. Ini kerana ganja dianggap sebagai dadah rekreasi yang tidak menyebabkan ketagihan. Tetapi, setelah beberapa lama menggunakan ganja, pengguna cenderung beralih ke dadah lain untuk merasa high atau kesan khayal yang lebih kuat. Ganja berasal dari pokok bernama Cannabis sativa. Ganja diambil dengan cara gulungan rokok, dapur atau bong dan submarine atau kapal selam. Jadi, apakah yang berlaku apabila seseorang mengambil ganja? Di dalam otak, terdapat banyak saraf-saraf yang mengesan penggunaan ganja. Bahan kimia ganja merangsang saraf-saraf ini dan mengubah persepsi, mengakibatkan badan berasa dalam keadaan yang santai keadaan hayal ini dinamakan sebagai high atau stone. THC adalah bahan utama di dalam ganja yang menyebabkan perasaan ini. Ia mengakibatkan anda merasa lali dengan persekitaran dan waktu berjalan sangat perlahan. Pengguna ganja akan merasa cemas, curiga dan tidak boleh mengawal diri sendiri. Pengguna ganja biasanya tidak menyedari perubahan ini. Apabila kesan THC berkurangan, kesan high akan beransur hilang dan pengguna merasa mengantuk. Kajian ada menunjukkan bahawa perkembangan otak terbantut apabila ganja digunakan pada usia yang muda. Jika ganja dihisap dengan kerap dalam jangka masa yang panjang, daya ingatan serta kebolehan berfikir seseorang akan terjejas. Akhirnya, pengguna ganja berubah menjadi malas dan antisosial. Siapa kata ambil dadah cool? Alhamdulillah kita masih lagi bersiaran dari Dewan Seminar Jabatan Pendidikan Negeri Johor dalam program seminar PPDA Great Teachers Organizations yang mengangkat tema kreativiti dan cabaran normal baharu PPDA. Dan kita berada dalam segmen yang kedua iaitu segmen bual bicara atau bicara wara bersama-sama dengan narasumber atau ahli panel yang telah diundang khas. Tajuk yang ditetapkan untuk forum ini ialah mendepani cabaran pencegahan dadah dalam normal baharu era COVID-19. Sebagai mana yang kita semua sedia maklum, mulai awal tahun 2020, kita mula dilanda dengan wabak yang sangat menakutkan iaitu COVID-19. Dan sejak COVID melanda, kehidupan kita keseluruhannya hampir telah berubah. Kita berubah dari cara kita berniaga, berekonomi, bersosial, kita juga dalam aspek pendidikan ter terdapat perubahan yang ketara dari aspek murid-murid uh, belajar, malahan cara guru-guru mengajar juga telah melalui perubahan yang sangat ketara. Namun, pada masa kita menghadapi cabaran COVID-19 yang hebat ini, kita juga masih lagi terbelenggu dengan isu salah laku melibatkan dadah jadi walaupun kita masih lagi berdepan dengan isu COVID-19 kita perlu terus berusaha untuk merangi musuh nombor satu negara ini jadi untuk membicarakan isu-isu yang berkaitan dengan uh, pencegahan dadah ini pihak penganjur telah mengundang tiga orang ahli panel yang ahli dalam bidang masing-masing jadi kata orang tak kenal maka tak cinta Eh, itulah saya memperkenalkan barisan ahli panel yang akan bersama-sama kita dalam forum pada hari ini. Di sebelah kiri saya ini panel yang pertama yang handsome ini ialah Tuan Azli bin Ubin merupakan pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan Negeri Johor. Terima kasih Tuan selamat datang. Dan ahli panel kita yang kedua yang di tengah sana ialah Puan Nur Asuha binti Tajuddin. Puan Nur Asuha merupakan ketua penolong pengarah hal ehwal murid Jabatan Pendidikan Negeri Johor, bos saya ni. Terima kasih Puan. Dan di hujung sana, saya perkenalkan Puan Hajah Nur Hadayah binti Ahmad. Puan Nur Hadayah merupakan pegawai psikologi kanan Pusat Kaunseling UTM dan beliau juga merupakan pengurusi Biro IPT Pemadam Negeri Johor. Selamat datang tuan. Terima kasih kerana sudi memenuhi undangan kami. Baik hadirin sekalian, kita terus bertanya kepada soal ahli panel yang pertama Tuan Azli bin Ubin. Okey tuan. Dalam saya ingat dalam dalam uh, dalam orang adat kita Melayu ada katakan uh, janganlah nanti sudah terantuk baru nak tengadah. Kalau dalam pepatah Inggeris dia mengatakan prevention is better than cure maknanya kita cegah tu lebih baik jadi sejajar dengan tagline uh, kita iaitu lebih baik cegah jadi boleh tak uh, tuan uh, kongsikan dengan para penonton di sana apakah sebenarnya peranan yang boleh dimainkan oleh pihak ADK atau peranan yang boleh dimainkan oleh ibu bapa dan komuniti dalam uh, pencegahan dadah, -dadah ni tuan, dipercayakan Bismillahirrahmanirrahim uh, terima kasih uh, tuan moderator dan Rakan -rakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi salam sejahtera uh, Pertamanya tadi kita merujuk kembali kepada apa yang dinyatakan oleh teman-teman Dengan uh, lebih baik cegah uh, Lebih baik cegah ni uh, adalah satu tagline yang dibawa oleh agensi rakyat Dari kebangsaan Daripada tahun lepas hinggalah tahun ini Kerana kita memikirkan tahun ini kita dalam program apa juga program yang kita laksanakan melalui perkhidmatan agensi yang tidak kebangsaan Cara pertama yang kita nak tekankan adalah untuk memberikan kesedaran awam Maksud awam ni semua lapisan masyarakat Terutamanya lapisan yang kecil sekali anak-anak kita yang berada di dalam rumah Di institusi pendidikan sama ada di primary school ataupun secondary school Sekolah rendah, sekolah menengah, singgahlah ke atas Dan juga akhirnya nanti adalah di dalam komuniti Penerapan maksud lebih baik cegah inilah yang kita akan gunakan untuk meningkatkan kesedaran yang lebih kepada seluruh lapisan masyarakat kita dalam apa jua konteks yang kita lakukan, terutamanya dalam program pendidikan pencegahan. Baik itu kalau kita merujuk khususnya dalam platform dalam program ini adalah program GDO, Great Teacher Organisation ini adalah uh, kita mengususkan untuk memberikan kefahaman ataupun memberikan sedikit Ya, tambahan informasi kepada pendidik-pendidik yang mana pendidik ini jugalah di kalangan ibu bapa, pendidik ini jugalah sebagai ayah ibu, ahli komuniti dan juga pendidik ini jugalah yang berhadapan sama ada sekarang ini di alam maya atau macam tu tetapi mungkin minggu depan kita akan kembali menemui anak-anak kita anak-anak pelajar kita secara fizikal tapi dalam konteks berkaitan dengan perkembangan senario penagihan dadah dalam negeri dan negara kita ini adalah yang paling penting sekali adalah menanamkan sifat supaya kita lebih baik cegah daripada terkena ataupun telah terlibat dengan isu penagihan yang sukar untuk kita keluarkan sukar untuk kita keluarkan dalam kehidupan penagihan kita mengambil contoh seorang yang terlalu menagih ataupun shock addiction means uh, adalah sesuatu substan. Cuma penagihan dadah ni substannya adalah dadah. Tetapi sama juga addiction yang berlaku pada seseorang individu yang tak boleh tidak minum Nescafe contoh dia. Satu hari tak kena Nescafe dia dah tidak keruan. Eh? Nah, sebab itu dia ada sangkut paut dengan farmakologi sebenarnya penagihan ini. Sama juga tentang psikologi manusia juga. Kalau seseorang itu yang menagih kalau secara negatif je kita tengok ni orang lalu je kedai nampak apa ni spot apa tu empat di toto tu kan. Orang yang selalu pergi kedai tu selagi tak beli nombor minggu ni dia pun tak keruan. Itulah penagihan. Tapi substan ini of course saya percaya guru-guru para penindir, pendengar sekalian semua sedia maklum dalam siri-siri GTO pada tahun lepas tu telah diberikan satu perkongsian berkaitan dengan um, Sekiranya seseorang itu terlibat dengan penagihan, maka ia akan menjadi craving. Ini rasa apa ni, perkara-perkara dalam diri dia ni sering nak mengambil, mengambil. Akhirnya yang kita tahu tu melebihi dos, maka berlakulah kerosakan kesihatan mental dan sebagainya. That's why perkara-perkara ini yang kita nak tegakkan sebelum berlaku permasalahan-permasalahan sehingga menjejaskan tahap kesihatan mental dan sebagainya, Justru memang akan merosakkan eh, seluruh uh, fungsi kehidupan seseorang individu itu adalah lebih baik kita memberikan penekanan supaya mencegah itu adalah lebih baik daripada merawat. Ini dalam konteks yang kita berikan dan sudah semestinya kita ini eh, macam mencegah lebih baik daripada merawat itu sendiri adalah tindakan awalan yang kita laksanakan sebagai individu ibu bapa, dan komuniti bermula dari unit yang kecil iaitu keluarga sehinggalah tanggungjawab kita sebagai komuniti dan saya percaya kita di sini semua sama ada di dalam dewan ini maupun di alam maya Kita juga adalah tanggungjawab kadang-kadang kita berfungsi sewaktu bekerja kita sebagai seorang guru saya sebagai seorang pegawai tidak ada tetapi pada masa yang sama kita keluar dalam masyarakat kita juga adalah sebagai ahli komuniti yang perlu bertanggungjawab untuk melihat keselamatan dan kesejahteraan komuniti kita. Ini perkara-perkara yang perlu diberikan perhatian walaupun kadang-kadang kita tak cakna tuan-tuan. Kita sibuk dengan urusan seharian tetapi menjadi tanggungjawab kita juga, bukan saja pihak agensi tiradah, bangun pun jabatan narkotik yang oleh PDRM, tetapi seluruh lapisan masyarakat perlu mengetahui ataupun memberikan konsep lebih baik cegah, khususnya pada para pendidik sekalian untuk memberikan titipan ataupun rangsangan kepada anak-anak pelajar kita, anak-anak didik kita supaya at least menjauhi perkara-perkara substan eh, dari segi penyalahgunaan bahan ini dan saya percaya juga usaha-usaha yang dilaksanakan oleh para pendidik ini adalah sebagai satu usaha, sebagai satu tindakan untuk melindungi ataupun menangguh dan juga memberhentikan perbuatan daripada mereka yang nak mengambil sesuatu bahan telarang ini daripada terus dia tidak melakukan aktiviti-aktiviti yang kurang sihat itu. Sebab itu pembudayaan lebih baik cegah ini mensasarkan individu. bergantung pada kita bertindak ataupun berfungsi. Macam saya tadi adalah kalau kita seorang pendidik, apakah kumpulan yang kita nak sasarkan? apakah kita nak sasarkan maka kalau kita bertindak sebagai pengurusi, jawatan kuasa, komuniti dan sebagainya, maka kita bertindak untuk memberikan semua the information berkaitan dengan substance abuse ataupun senario kesan penagihan yang biasa kita dengar dan perkara, perkara yang lebih baik cegah inilah yang kita gunakan uh, sebagai satu tagline supaya pemahaman kepada seluruh lapisan masyarakat ini bahawasanya dunia penagihan ini sama juga yang saya nyatakan tadi jika seorang eh menagih sesuatu substance eh, kita sebut dadah orang tahu dadah kesan dia macam mana kita tak perlu nak ceritakan lebih panjang lagi ia akan merosakkan kefungsian kehidupan manusia itu. Sama ada struktur keluarga, masa depan dia, anak-anak terbiar. Itu maksud saya tadi, kefungsian sosial seseorang individu itu akan terganggu. Kesan daripada penagihan yang kita anggap mild. Sebab itu penggunaan bahan ini, tuan-tuan uh, dan puan-puan, macam kita sakit, kita berjumpa dengan pegawai perubatan certified doktor. Doktor berjumpa Azli, you demam ni. Nah, eh? Saya sifit sikit kalau kita cakap demam sekarang. Oh, eh? kita demam dan dia check, okay, you negative tetapi ada, ada simptom demam. Doktor prescribe kita betul dengan paracetamol. Okay, you tengok berat tekanan you, you guna 500 mg saja Dua kali setiap 8 jam. Bermakna setiap satu hari kita kena telan 6 biji panadol. Tapi substan ini dia orang menggunakan tanpa prescription. Dia sendiri nak jadi doktor, tuan-tuan. Penagih hari ini. Mencuba. Macam anak-anak pelajar kita kadang-kadang tidak tahu. Senario hari ini, saya pernah berkongsikan dalam satu sesi forum. Kita tidak tahu, tuan-tuan. Kadang-kadang adunan terkait perkara yang dihalalkan dalam akta perundangan negara kita. Maksudnya, kalau kita tengok Kalimantan, lampu yang neon yang ada di dalam dewan ini, campur dengan bahan pencuci lantai, Campur dengan substan, kadang-kadang najis lembu boleh dijadikan substan. Iaitu dalam NPS, New Psychoactive Substance. Ataupun dipanggil designer drug. Dan perkara ini yang kadang-kadang kita memikirkan dalam platform-platform tertentu membicarakan. Adakah kita nak menghalang dibawa akta racun negara? Kalau pe, uh, pencuci lantai ni lah dibawa akta racun negara. Tetapi isunya, perubahan. Perubahan-perubahan bagaimana satu kelompok yang mempunyai satu perniagaan untuk menggaguh-gugat kehidupan kita sebagai rakyat negara kita ini yang terancam akibat daripada pembuatan-pembuatan ini. Satu sektor, kalau kita orang kedai, kita kan macam kontraktor nak menggunakan bahan itu tiba-tiba dilarang. Habis dia, macam mana dia nak bersihkan kedai. Kalimantan, kita bergelap. Gunakanlah lampu pelita balik semula. Inilah satu perkara yang uh, kita majukan supaya ianya uh, Dibawa aturan orang negara menjadi bahan terkawal Sama juga dengan ketum tuan-tuan ha, Saya sharekan sini ketum tuan-tuan mereka -tuan -tuan, kalau ada masa lagi uh, Pihak AADK telah memajukan dalam uh, Parlimen eh, untuk dalam saya ingat dah dua kali, tiga kali Kita parlimen lama tak bersidang Dan saya percaya tahun ini kita dimaklumkan akan uh, Review akta kita iaitu akta penagih dadah dan rawatan untuk kita masukkan inklusifkan sekali tentang berkaitan dengan ketub ini di bawah akta penyalahgunaan uh, substan eh, yang untuk kita masukkan sekali jenis-jenis yang tidak termatuk eh, dalam jadual akta dadah berbahaya ADB itu termasuk ketum. Kalau kita tengok sekarang ADB tidak ada ketum tuan-tuan. Ya, tetapi dia adalah misuse. Dia menggunakan satu campuran-campuran ini menjadikan dia stimulan. Nah, ini yang yang kita bangkitkan dan perkembangan-perkembangan inilah informasi inilah yang kalau kita nak pergi lebih jauh dah sedikit informasi supaya kita berikan kepada kumpulan sasar masing-masing. Kalau kita berindak sebagai seorang guru maka anak didik kita sedikit titipan berkaitan dengan permasalahan penagihan ataupun isu pelancongan sosial yang berlaku dalam komuniti kita. Kita tidak boleh nafikan tuan-tuan. Kalau kita tengok laporan-laporan dalam jahatan kuasa tindakan daerah di daerah, setiap bulan ada mesyuarat jahatan kuasa tindakan daerah. Laporan dari agensi yang berkaitan. Maka kita akan menangani sebaik mungkin penyelesaian secara kebersamaan dalam aspirasi keluarga yang dibawa oleh PM kita sekarang ini. Ada tiga strategi utama yang kita sedia maklum dari segi kebersamaan. Salah satu, dua strategi yang kedua itu adalah kebersamaan. Untuk kita melihat bahawa Masalah penagihan ini untuk kita memberikan bahawa lebih baik cegah itu adalah tanggungjawab kita bersama sebagai warga negara untuk memastikan ketahanan nasional kita yang lebih besar lagi itu supaya kita dapat pertahankan daripada dalam konteks yang mungkin kita boleh kongsikan dengan anak-anak pelajar kita menjadi tanggungjawab kita sebagai anak pelajar yang menjadi warga negara Malaysia ini mempertahankan tanah air. Ianya tidak mustahil tuan-tuan dan puan-puan kita kembali kepada tahun sebelum 1957 kita boleh dijajah kembali apabila seluruh warga negara kita rosak akibat penyalahgunaan bahan ini yang kita tidak mampu kawal. Oleh kerana itulah melalui KDN ADK telah mengusulkan matlamat dadah terkawal 2025. Kita ada strategi sehingga adalah RMK 12 ini untuk every single years starting from 2031 sehingga 2025 untuk melihat kita dah melihat penilaian risiko sesuatu kawasan sama juga dengan anak-anak pelajar khususnya di negeri Johor ini saya juga mendapat kerjasama yang baik daripada Jabatan Pendidikan Negeri Johor untuk membantu anak-anak pelajar bukan saja melalui program utama kita dari segi pendidikan pencegahan melalui program pintar ataupun SHIELD tetapi juga kita mohon perhatian daripada para ibu bapa dan juga guru-guru PPDA khususnya untuk melihat peranan guru ini untuk melihat perubahan sikap tingkah laku ataupun psychological symptom yang ada di kalangan anak-anak kita di sekolah untuk kita membuat intervensi yang bersesuaian. Untuk kita membuat intervensi bersesuaian dalam konteks lebih baik cegah. Kadang-kadang kita suspicious. Saya, saya ingat sebelum uh, COVID melanda, kita sempat untuk membuat saringan awal kepada anak-anak pelajar tingkatan 4. Hmm. Hampir 10,132 pelajar tingkatan 4 kepada 2 tahun lepas di negeri Johor ini. Eh? Saya sendiri terlibat dalam satu uh, Sekolah berkenaan Memang saya nampak grup PPDA itu Memaklumkan pelajar ini macam nerd Nerd eh Macam baik, tengok. tapi tak sangka Tiba-tiba buat saringan awal Kita melihat keputusannya positif Dan oleh kerana kita timbul Ini kita bukan untuk memburukkan Reputasi sekolah dan sebagainya Tetapi apa yang penting adalah Untuk menyelamatkan anak pelajar ini Untuk kembali On the right track ibu bapa maklum, kadang-kadang tidak tahu. PIBK, mungkin komuniti setempat itu mengambil maklum supaya untuk membantu pelajar ini. Dan juga kita juga membuat rawatan susulan kepada pelajar ini. Alhamdulillah dengan persetujuan keluarga ini, pelajar ketika itu ini kita dapat salurkan ke pusat pemulihan pelajar narkotik secara sukarela khas untuk pelajar-pelajar di Serdang Kedah. Sekurang-kurangnya kita menyelamatkan dia lebih awal daripada ia ter keluar daripada landasan yang sebenar justru tuan-tuan dan puan-puan mungkin itu untuk pusingan pertama, saya jelaskan supaya kita sama-sama mengambil maklum tentang tagline dan selalu kita bawakan lebih baik cegah apabila kita dah merawat tuan-tuan umpama seorang yang memiliki penyakit kencing manis ataupun darah tinggi, the long life dia perlu bergantung pada rawatan sama juga dengan penagihan dadah ini addiction is a long life process penagihan dadah sangat sangat terkesan dan perlu untuk dirawat sepanjang hayat. Walaupun dia berjaya dalam penagihan, dia tidak mengambil dalam tempoh 5 ke 10 tahun, tidak mustahil pada tahun yang ke-11 itu dia boleh berlaku sleep, lapse dan relax. Untuk mengelakkan perkara ini daripada berlaku seumur hidup bagi mereka yang terkesan ini, sokongan padu perlu dibuat daripada seluruh rapisan masyarakat tidak kira keluarga ataupun oleh significant others dia eh, majikan, kerajaan dan sebagainya that's why salah satu intervensi yang membantu mereka yang telah terkesan ini kita kadang-kadang mereka yang berada selepas dalam rawatan pusat pemulihan ini kita nak membantu dia dalam sudut pekerjaan tuan-tuan pekerjaan adalah cabaran bagi mereka yang menghadapi masalah sebagai breadwinner dia nak menyara keluarga sebab itulah dalam dasar saya ingat dua tahun lepas pada 2019 Januari eh, melalui Kementerian Keuangan telah memberikan pengurangan cukai pendapatan bagi mana-mana majikan yang mengambil sama ada pelatih daripada Puspen ADK maupun daripada jawatan penjara yang terkesan daripada dadah ini untuk diberikan pengurangan cukai pendapatan supaya sekurang-kurangnya majikan-majikan yang ada dalam negara kita tidak bergantung kepada majikan-majikan pekerja-pekerja -majik, asing daripada luar eh, ha, iaitu memberi peluang kedua ini yang saya kongsikan ini adalah untuk eh, menekankan bahawa mereka yang telah terkesan amat sukar untuk kita uh, survivekan dia dengan syarat kita ada sokongan yang sangat padu iaitu daripada SO dia ataupun individu yang signifikan dalam kehidupan dia. Nah, ha, lagi yang saya kongsikan hmm, kepada hmm. Okay. untuk uh, pusingan pertama. Okey. Okey hadirin sekalian, uh, salah satu teras yang terkandung dalam aspirasi keluarga Malaysia ialah kebersamaan. Dan sesuai dengan semangat yang dikongsikan oleh uh, Tuan Azli tadi, bahawa usaha untuk uh, memerangi gejala dadah ini memerlukan satu tindakan yang uh, kolektif Ia oleh semua sistem masyarakat, bukannya hanya satu pihak, iaitu selaku uh, agensi pencegahan dan pemulihan ataupun Jabatan Narkotik PDRM selaku agensi penguatkuasaan ataupun pemadam. Malah hampir keseluruhan sistem masyarakat perlu digembling untuk memerangi gejala dadah ini. Dah termasuk dalam dalam apa ni, bidang pendidikan Puan Nur Rasuha. Saya lebih selesa panggil Dr. Nur Rasuha. dan bagaimana yang saya sebut dalam mukadimah muka tadi, bahawa kita masih dalam situasi pandemik ataupun COVID-19. Dan dalam situasi ini, banyak perkara yang Ter, terhalang. Jadi tapi pada masa yang sama kita perlu terus berusaha untuk memberi kesedaran uh, terhadap masyarakat tentang bahaya gejala dadah. Jadi boleh tak uh, Dr. Nora Suha kongsikan dengan audiens tentang pukar pendekatan yang boleh digunakan oleh pihak sekolah, warga pendidik, guru-guru untuk menyampaikan input-input input berkaitan dengan pencegahan dadah ini. Dr. Dok silakan. Okay, terima kasih kepada uh, moderator kepada sesi pagi ini. Ini pusingan pertama ya eh, tuan ya. Ah eh? Betul. Okay, Ahli-ahli uh, panel, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Soalan tu sangat cantik ya eh, tuan. Okay. Untuk makluman cikgu-cikgu uh, sekalian, misi pendidikan pencegahan dada adalah melaksanakan aktiviti aktiviti-aktiviti PPDA yang bersepadu dan menyeluruh dari aspek pengurusan, Pengurusan kepimpinan, kurikulum, kurikulum dan pembangunan sahsiah Bagi memastikan semua murid bebas daripada pengaruh dadah eh? Jika kita perhalusi misi PPDA ini, jelas dinyatakan empat pendekatan utama Kita perhalusi satu persatu pendekatan ini melalui buku panduan eh? yang dikeluarkan Buku panduan yang terbaru eh? yang dikeluarkan untuk PPDA yang pertama dari aspek pengurusan kepimpinan. PPDA merupakan pendekatan yang menyeluruh merangkumi semua warga sekolah tak kira sama ada ianya murid, guru termasuk staf yang bertugas di sekolah. Ia merupakan usaha yang menyeluruh warga sekolah dengan kerjasama daripada ibu bapa dan juga komuniti dalam memastikan aktiviti pencegahan dapat kita laksanakan. Pihak sekolah perlu merancang program-program PPDA berdasarkan keperluan sekolah. Eh, pihak Jabatan Perikanan Johor ada memberikan cadangan aa, kepada pihak sekolah di awal tahun eh, dengan surat edaran yang kita berikan yang aktiviti ini bukan sahaja merangkumi aktiviti untuk murid eh, tapi juga aktiviti melibatkan guru dan kakitangan sekolah seperti kursus dalaman. Saya ambil satu contoh. Program seminar kita pagi ini eh, adalah satu contoh pendekatan di aspek pengurusan dan kepimpinan. Untuk makluman cikgu-cikgu sekalian. Setiap tahun, bahagian tajaan KPM ada menawarkan hadiah latihan persekutuan HLP dalam bidang sarjana kaunseling penyalahgunaan dadah. Sepada, eh, kita panggil. Ini adalah program tajaan KPM pada guru-guru kaunseling eh, yang berminat untuk melanjutkan pelajaran di peringkat master. Eh. Jadi sama-samalah kita eh, yang berminat untuk memohon. Diharapkan ramai, tak kira eh, sama ada cikgu tu daripada skor menengah ke, skor rendah ke, yang berminat untuk mendalami dalam bidang ilmu berkaitan dengan kaunseling penyalahgunaan dadah ini, boleh memohon program ini yang dibuka setiap tahun. Di sini saya menyeru supaya agar ramai lagi guru-guru terutama yang berminat untuk membantu murid-murid eh, agama pun program-program sepada ini sebagai satu sumbangan kita kepada negara bagi memerangi najis dadah. Eh. Pendekatan yang kedua ialah pendekatan melalui kurikulum yang merupakan perkara yang sangat memainkan peranan penting dalam aktiviti pencegahan di sekolah. Ia merupakan nadi, saya boleh katakan ini sebagai nadi eh, kepada sebaran informasi berkaitan bahaya dadah di sekolah. Antara aktiviti yang perlu dilaksanakan di sekolah ialah seperti 5 minit anti dadah. PPDA merentasi kurikulum, ceramah, pameran. Dan saya ambil satu contoh di sini ialah yang dah lama kita laksanakan sebagai guru bimbingan dan kaunseling ada audien di depan saya ini ialah message 5 minit anti dadah. Eh. Mengikut buku panduan, ianya membel, perlu dilaksanakan ketika penghimpunan awal pagi. Eh, tapi dalam norma baharu ini, ia boleh dipelbagaikan mengikut kesesuaian sekolah. Eh, contoh saya bagi eh. Sekolah mencadangkan aktiviti ini dilakukan secara dalam talian. Eh? Jadi penggunaan media sosial seperti TikTok, eh, kena ikut trend kan? TikTok eh ataupun melalui Instagram ini boleh kita gunakan untuk menarik minat pelajar-pelajar untuk mendengar dan memahami. Apa yang penting? Mesej yang kita nak sampaikan berkenaan dengan maklumat pun ialah gunaan dada substain dan juga barang-barang terlarang ini dapat kita sampaikan. Di sinilah kita melihat kreativiti yang ada pada cikgu-cikgu, hasta cikgu-cikgu PPDA dalam nak merencana dan merancang program-program yang menarik mengikut norma baru. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bukan setakat program lima minit saja, Tetapi pendekatan melalui aktiviti kurikulum ini boleh dan mampu merentasi subjek ketika PDPC di dalam bilik dajah. Eh? Jadi semua subjek mampu dijadikan sisipan untuk memastikan input bahaya dadah ini dapat disampaikan. Biasanya melalui penulisan karangan dan melukis poster yang saban tahun kita buat. Eh? Antara aktiviti-aktiviti yang kerap dilakukan oleh guru-guru ketika di sekolah. Dalam situasi ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mencadangkan pendekatan yang lebih kreatif menggunakan informasi PPDA dalam kumpulan, dalam kurikulum. Cikgu-cikgu semua ni kita galakkan berkarya. Eh? Saya mengambil satu contoh. Eh, di sini untuk kurikulum. Cikgu yang mengajar matematik, Guru matematik boleh menggunakan data ataupun graf berkaitan dengan isu penyalahgunaan dadah ini bagi salah satu daripada bahan bantuan mengajar eh ketika mengajar subjek contohnya subjek matematik eh? di sekolah di samping itu selitkanlah sedikit tentang bahaya tentang dadah eh tak kira eh cikgu mata pelajaran apa yang penting message mengingatkan murid tentang bahaya dadah itu perlu kita terapkan Okay. Pendekatan yang ketiga iaitu melalui co-curriculum. Antara perkara yang kurang digunakan oleh pihak sekolah untuk menyampaikan bahaya penyalahgunaan dadah ini. Saya ambil satu contoh, skim lencana anti-dadah ataupun SLAD yang dijalankan di sekolah menengah. Eh? Sekolah menengah. Program SLAD ini adalah program yang terancang yang melibatkan murid dalam aktiviti unit beruniform slide dikira sebagai salah satu daripada strategi dalam PPDA bagi melahirkan prinsip dan pengaruh rakan sebaya. Pendekatan ini kita lihat sebagai yang paling sesuai buat masa kini. Selat sebagai satu aktiviti yang melahirkan murid yang mampu mengaktifkan diri mereka sebagai aktiviti contoh unit uniform dalam masa yang sama mereka ini menjadi ejen menyebarkan maklumat dan ejen perubahan diri kepada murid yang berisiko. Contoh di sini, saya bagi satu contoh murid yang aktif dengan aktiviti kadet rumah di sekolah, PRS. Selain daripada berkawan, mereka juga tahu berkomunikasi dengan rakan sebaya untuk menghindarkan diri mereka daripada bahaya dadah. Bukan itu saja, murid ini dilatih Agar dapat belajar cara mengawal tekanan hidup Cara mengatasi masalah remaja ketika aktiviti co-curriculum Dengan mengamalkan gaya hidup sehat Diharapkan aktiviti co-curriculum ini mampu Dijadikan batu loncatan sebagai penggerak baharu Dalam pencegahan dadah Pihak JPNJ mengambil cakna tentang perkara ini Dijangkakan pada bulan Julai Uh, program Selat 2.0 akan kita laksanakan eh? Secara atas talian yang akan dikendalikan oleh guru-guru sepada eh? Dan jurulatih utama bagi yang terpilih Bila sebut PPDA uh, Saja antara aktiviti-aktiviti biasa yang kita laksanakan sekolah Ialah mewujudkan laluan eh? Laluan ataupun sudut PPDA di sekolah Ini adalah di antara pendekatan dalam PPDA berteraskan kedekatan melalui pembentukan sahsia. Dalam slot ceramah pagi tadi, eh, saya percaya cikgu-cikgu telah didedahkan tentang perkongsian amalan baik PPDA iaitu mengaplikasikan laluan PPDA ini dalam membentuk sahsiah dan jati diri murid. Ini adalah antara kreativiti sekolah bagi menarik murid-murid dalam menyampaikan mesej akan bahaya dadah. Tahniah eh. Saya ucapkan kepada sekolah negeri Johor yang mengambil inisiatif dalam mewujudkan laluan PPDA bagi memastikan mesej yang tidak ada disampaikan secara berterusan. Eh? Laluan ini bukan sahaja sebagai penyeri atau mencantikkan keceriaan sekolah. Tapi ia juga boleh digunakan sebagai bahan bantu mengajar. Eh? Untuk PDPC. PPDA adalah program yang boleh dimasukkan dalam semua perkara dalam aktiviti sekolah. Guru-guru dan warga maya sekalian, elemen penggunaan perkara-perkara trend, in trend antara medium yang perlu digunakan sepenuhnya oleh guru-guru dalam membugarkan aktiviti PPD. Saya ambil satu contoh, penggunaan TikTok misalnya. Ia dapat digunakan sebagai elemen Penyebaran informasi gaya baru Pada tahun ini Pendekatan internet ini akan terus digunapakai oleh pihak JPN Dalam menggalakkan generasi baru Untuk terus serta dalam aktiviti pencegahan dadah InsyaAllah Pihak JPN Johor dengan kerjasama pemadam Dan juga akan menganjurkan pertandingan melukis poster Melukis doodles dan Instagram anti dadah bagi memastikan kita menyampaikan maklumat mengikut trend terkini yang menjadi ikutan anak-anak kita pada waktu ini. Kreativiti guru-guru dalam membugarkan aktiviti PPDA ini sangat-sangat dituntut. Jadikanlah penglibatan kita dalam PPDA ini sebagai kerja amal untuk memastikan anak murid kita bebas daripada musuh nombor satu negara ini itu saja dari saya untuk persingan pertama ni tuan. Okey, Dr. Nur Rasul, terima kasih. Nampaknya saya kena mula belajar buat TikTok ni. <laughs> Okey, uh, kita balik kepada panelis ataupun narasumber yang di hujung sana, yang bertudung hijau, Puan Nur Hadayah. Uh, Puan Nur Hadayah, uh, kita maklum bahawa pemadam ni merupakan rakan uh, sinergi ataupun strategik partner kepada JPN Johor, juga AADK. Jadi mungkin uh, sebagai orang, orang sebagai pengerusi Biro IPT Pemadam Negeri Johor mungkin boleh Puan Nur Hidayah kongsikan dengan uh, audiens apakah peranan yang boleh dimainkan oleh pemadam dalam membantu mempromosikan pendidikan pencegahan dadah ini kepada khususnya kepada para pelajar dan mahasiswa di IPT Puan Nur Hidayah silakan. Baik, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera uh, kepada tuan moderator Tuan Azli, Dr. Nora Shuha selaku panel bersama saya pada hari ini dan tuan-tuan, puan-puan, guru-guru yang ada di hadapan saya serta warga maya yang mengikuti program kita secara di atas talian. Baik, saya terus saja menjawab soalan moderator tadi. Ya, uh, Memang benar, pemadam adalah salah satu rakan sinergi yang Berkolaborasi secara rapat lah, ya, Sebenarnya dengan pihak pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Johor Dan juga AADK Khususnya dari Negeri Johor ya. Dan sebenarnya uh, Saya suka nak menyatakan Ramai mungkin di kalangan kita uh, Terutama saya tak bimbang Cikgu-cikgu sepadan ni tahu, kan? Mereka tahu apakah itu pemadam Namun wala bagaimanapun, macam anak saya pun cakap, eh, uh, suami saya pun cakap, ibu ni bukan setakat pemadam. Dia kata, kejap lagi dia akan jadi pencil, <laughs> pen uh, dan sekarang kita guna apa orang kata, komputer dan sebagainya dia kata ya. Sebab mungkin mereka lihat betapa kuatnya pemadam tu dalam uh, diri saya lah insyaAllah dan seluruh ahli jawatankuasa pemadam negeri Johor dalam menggerakkan usaha-usaha bagi mencegah eh um, uh, seperti mana yang Tuan Aziz beritahu tadi, kita nak ke arah matlamat uh, apa, dadah terkawal 2025. Ya? Jadi kalau kita uh, selusuri balik, tuan-tuan dan puan-puan, pemadam ni sebenarnya adalah persatuan mencegah dadah Malaysia. Ya? Uh, uh, di peringkat kebangsaan, uh, dia ditubuhkan merupakan se sebuah pertubuhan sukarela yang telah didaftarkan di bawah Jabatan Pertubuhan Negara iaitu pun Ataupun kita sebut sebagai ROS. Nah kan, kemudian pemadam ni adalah sebuah NGO yang sebenarnya sangat aktif eh? di peringkat akar umbi, di peringkat uh, daerah, eh? daerah, daerah negeri dan juga di peringkat kebangsaan. Kami proaktif, Insyaallah bertindak secara efektif, uh, kami memberi maklumat yang tepat, uh, mementingkan agama dan kepercayaan serta berjiwa merdeka bebas daripada dadah dan semua anasir-anasir dan termasuk di dalam uh, apa yang kami sebutkan sebagai darve. Uh, saya sebenarnya orang baru dalam pemadam. Saya baru menyertai pemadam tahun akhir tahun 2017. Ya. Ah, uh, sekalinya saya daripada mengerjakan haji sebenarnya di ketika saya mengerjakan haji saya memang doa depan Kaabah tu kan ya Allah tolong berilah aku satu persatuan sebab saya berkhidmat di Universiti Teknologi Malaysia. Berikanlah aku satu kelompok pelajar yang boleh uh, aku bimbing lah. Eh, aku bimbing untuk uh, manfaat, dapat beri manfaat kepada diri sendiri, eh, keluarga, ahli masyarakat dan seluruhnya lah negara. Eh. Itu doa saya di hadapan Kak Bani, cerita betul bukan bohong ya. Eh. Jadi balik je daripada mengerjakan haji 4 Oktober 2017 saya didatangi oleh seorang rakan ya di peringkat uh, universiti uh, bertanyakan berkaitan uh, puan Daya ada jadi penasihat mana-mana tak persatuan di dalam universiti saya kata tak ada belum ada. Jadi dia kata saya rasa saya nak pilih puan untuk jadi uh, penasihat pemadam kelab pemadam UTM. Uh, jadi bila dapat kelab pemadam UTM and then uh, saya terus uh, Uh, dipilih dipilihlah untuk menyertai penemadam di peringkat uh, negeri. Jadi saya rasa macam saya tak boleh buat sambil lewa. Uh, sebab ini yang saya doa betul-betul eh di hadapan Kaabah. Jadi bila dapat memang kita kena buat sehabis baik sebab kita tahu ini bukan satu perjuangan yang mudah-mudah nak kita menang. mudah-mudah ha, nak kita kena menang. Memang banyak masa, tenaga dan wang ringgit yang perlu kita laburkan untuk kita sama-samalah berperang dengan satu anasir yang memang seperti tidak ada titik uh, berhentinya kan uh, cabaran tu makin hebat dari satu ke uh, hari ke hari jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, jadi kalau kita lihat pemadam ni sebenarnya telah mencapai usianya uh, 46 tahun ha uh, eh, kerana dia telah ditubuhkan pada 22 Mac 1976 tadi saya ada sebut pasal Darvey uh, pemadam bukan hanya berusaha bersungguh-sungguh untuk mengelakkan generasi kita rakyat uh, Malaysia uh, secara uh, umumnya untuk bebas daripada dadah. D for dadah, eh. Yeah. A for arak, R for rokok. Ha, kan? Lepas tu apa lagi? Vape, V. I inhalan, yeah. Ha dan juga H daripada isu-isu berkaitan dengan HIV dan AIDS. Ha, jadi besar sebenarnya tanggungjawab kami sebagai warga pemadam dan uh, fokus utama gerak kerja pemadam sama ada di peringkat uh, negeri, daerah ataupun kami lah sebenarnya di seluruh IPTA ha, uh, Institut Pengajian Tinggi Awam kami ada satu biro IPT lah di peringkat uh, kebangsaan ya. yang sekarang ini dipenguruskan uh, oleh Prof uh, Dr Syafri daripada UTM juga ya kami ada lebih kurang 20 lebih dan sekarang kami bergerak uh, uh, usaha ini ke masuk ke dalam IPTS institusi pengajian tinggi swasta. Alhamdulillah banyak dah program-program uh, pencegahan uh, memberikan maklumat secara webinar dan sebagainya dilakukan oleh pengerusi ya pengerusi uh, bahagian IPTS ni iaitu Dr Juliana ya. Jadi banyak dah program-program yang kami uh, laksanakan di peringkat uh, university dan sasaran kami di peringkat universiti khasnya adalah untuk menjadikan pelajar-pelajar kelab pemadam eh kelab pemadam ni bukan setakat mereka ni uh, mengamalkan gaya hidup sihat ataupun slogan yang selalu kami buat adalah hidup penuh erti ya kami juga membimbing pelajar-pelajar ni menjadi pelajar-pelajar elit yang bukan sahaja uh, excel ataupun cemerlang dari sudut akademiknya ya akademiknya malah cemerlang dari sudut kokurikulum ramai di kalangan pemadam uh, kepimpinan kelab pemadam di peringkat IPT ni berjaya mencipta nama ke peringkat yang tinggi ya baru-baru ni seorang pelajar kita telah mendapat uh, dianugerahkan anugerah ikon usahawan uh, dalam majlis anugerah uh, ikon Siswa Johor. ya uh, pada tahun yang lepas dan sekarang kami ke arah uh, melahirkan mahasiswa-mahasiswa yang boleh pula diiktiraf menjadi uh, ikon uh, kita sebut sebagai anugerah tokoh siswa kebangsaan. So we go for it. Ya? Uh, sebab pelajar-pelajar di peringkat akademik mereka dibimbing oleh pesara-pesara di faculty penasihat-penasihat akademik dan inilah uh, di mana kami menjalankan tugasan untuk membimbing mereka untuk menjadi pelajar-pelajar yang holistik cemerlang dari sudut kepimpinan menjadi pelajar-pelajar elit kalau kita tahu di peringkat universiti kita ada MPP kan Majlis Perwakilan Pelajar. So tak semua orang yang boleh jadi majlis perwakilan pelajar. Mereka perlu diundi. Ya, macam baru ni kita mengundi kan. dan kadang-kadang mereka tak capai pun tahap yang dikehendaki. Namun dalam kelab-kelab kokurikulum seperti inilah bakat kepimpinan mereka boleh kita uh, pun kata bantu untuk tingkatkan. Uh, jadi inilah uh, inspirasi kami untuk menjadikan pelajar-pelajar uh, yang mengamalkan gaya hidup sihat, hidup penuh erti ini kelak apabila mereka bergraduan, mereka akan dapat pula menyebarkan mesej-mesej yang baik ni di kalangan masyarakat sebab mereka sendiri uh, aplikasi daripada uh, peringkat mereka belajar di universiti. Ya. Yeah. So jadi kami yakin insya-Allah pelajar-pelajar yang mengamalkan gaya hidup sihat ni insya-Allah dia akan bawalah gaya hidup sihat ni sampai bila-bila sebab di sekolah kita ada cikgu PPDA tadi ada banyak saya teruja dengan uh, doktor beritahu ada 5 minit tu kan message 5 minit ada laluan-laluan PPDA kat? dekat universiti belum ada lagi kan <laughs> okey kemudian apa kata uh, kurikulum uh, yang apa message PPDA merentas kurikulum sangat menarik Uh, yang itu mungkin kita akan boleh uh, selitkan nanti. Jadi uh, bila mereka dengar daripada sekolah, dia macam kita sebut sebagai anchor. Eh? Anchor. Sekat sekolah cikgu sebut pasal bebas dada. Di universiti, Puan Daya dan juga ahli uh, jawatan kami, rakan-rakan kami, kaunselor dan pegawai psikologi sebut lagi pasal bebas dada. Eh? InsyaAllah mereka ini akan lahir sebagai uh, generasi yang Uh, mencegah diri mereka daripada terlibat dengan perkara-perkara yang tidak mendatangkan uh, uh, kebaikan. Jadi dilihat daripada aspek ini tadi puan ada sebut juga program-program yang biasa dilakukan di sekolah uh, ceramah, LDK dan sebagainya kan? Tapi dalam musim pandemik dan kita nak ke arah uh, endemik ni banyak perubahan-perubahan dari segi teknologi kita kena ikutlah Eh? In trend yang kita sebut sebagai mengikut uh, trend tu tadi kan? Jadi betul pendekatan seperti TikTok cuma orang-orang seperti kita ni lah Mungkin tak mesra sangat lah dengan teknologi tu kan. Uh, kan Jadi mungkin anak-anak inilah yang boleh kita dorong untuk menyampaikan Mesej-mesej yang baik ni dalam di kalangan mereka sendiri Dengan uh, pun kata aktiviti-aktiviti uh, yang kita bimbing lah uh, Yang tidak keterlaluan yang masih mengikut norma-norma Yang kita perlu uh, ikuti kan jadi dalam hal ini tuan-tuan dan puan-puan apa yang kami di peringkat IPTA dan sebenarnya saya tak malu untuk menyatakan bahawa saya sangat kagum dengan pihak JPNJ pada tahun 2020 saya lihat tadi posternya uh, doktor uh, menganjurkan E Carnival PPDA 2020 ya yeah? uh, bukan calang-calang uh, orang kata orang ataupun jabatan boleh buat benda tu dan saya mengambil semangat itu dan menjadikan uh, ia sebagai inspirasi untuk kami di peringkat universiti buat juga. Ha, kami sebut sebagai uh, karnival uh, pendidikan pencegahan dadah di peringkat IPT yang kita namakan sebagai vibe. Tahun lepas, tahun 2021. Ha, kan. Jadi kami kami pula kan yang mengambil. Jadi uh, dalam dalam dekat situ kita ter, nak kata terpaksa pun macam mana kita kena mengikutlah arus eh arus uh, kemodenan, uh, digitalisasi semua ni dengan menganjurkan aktiviti-aktiviti yang bukan skema. Ah ha, tu bahasa sayalah skema. Kalau setakat uh, ceramah eh orang akan lagi dalam keadaan sekarang ni murid-murid bukan murid-murid. Cikgu-cikgu saya sendiri pun dah tepu kan kalau dengar ceramah je kan. Jadi kita perlu bergerak proaktif, kreatif dan inovatif. Jadi apa yang kami lakukan tahun 2021 adalah dengan menganjurkan program-program yang in trend tu tadi. Ah ha, ikut juga buat freestyle yang JPNJ buat kemudian kami buat video tiga minit okay dan alhamdulillah tahun ini dengan program yang kami labelkan sebagai direction eh? uh, direction darve uh, pun kata uh, direction tu kami ada yang baru ni yang kami buat adalah berkaitan dengan Doodles. Ha, nanti kalau pihak JPNJ nak guru yang mengajar Doodles tu so insyaAllah kita boleh bekerjasama after this. Okay, Doodles dan Alhamdulillah kami dapat lebih kurang 58 penyertaan. Ya. Ha, dan juri kami pun memang daripada orang yang memang terlibat dalam Doodle. Doodle as therapy leads to healthy mind. Ha, eh? okay. Jadi diajar daripada awal bagaimana tu nak buat Doodles dan apa yang baru lagi kami buat adalah pertandingan cerpen. Eh? hidup penuh erti. Ah, ya, menyampaikan mesej-mesej yang cikgu-cikgu ataupun uh, orang awam dan um, mereka yang menyertai program cerpen ni adalah bukan calon-calon orang. Mereka adalah di kalangan orang-orang yang telah menulis buku solo masing-masing di bawah payung UniKH. Ha, ah, ya. Universiti Kisah Inspirasi Hidup di bawah Puan Sri Diah Syaharudin. Ya. Yeah. Jadi mereka ni telah ada buku sendiri, kemudian ada ber, mungkin beberapa antologi cerpen yang mana sekarang masih dalam peringkat perjurian untuk kita tahu siapakah yang boleh membawa satu kisah berkaitan dengan PPDA ni yang boleh kita jadikan satu tauladan. Dan kami dalam usaha untuk mencari dana untuk membukukan, menerbitkan ia sebagai satu buah tapi sekarang kami dapat lebih kurang 100. Jadi dah boleh muat dalam dua buah buku antologi cerpen. Supaya boleh digunakan oleh pihak masyarakat yang terlibat aktif dalam menyebarkan mesej-mesej berkaitan dengan bebas dadah, pencegahan Darwin ni semua untuk dikisahkan kepada masyarakat umum untuk diambil dia punya apa orang kata manfaat daripada kisah tersebut. Ya? Jadi itu antara perkara-perkara sebab kalau kita lihat pendekatan-pendekatan uh, lama mungkin ia tidak berapa sesuai dengan uh, remaja ataupun generasi masa kini yang bersifat uh, pun kata proaktif kan mereka nak sesuatu yang mencabar eh mencabar kebolehan mereka mereka suka belajar benda baru ya so saya dapat uh, feedback ada uh, uh, anak berusia 5 tahun berupaya menghasilkan doodles yang sangat-sangat menarik ya untuk memberikan mesej berkaitan apa yang dia nak sampaikan. Jadi dalam hal ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kalau di peringkat universiti yang kita pun bekerjasama dengan pemadam dan juga JPNJ adalah uh, kita kena kreatif ya kena kreatif pertandingan poster, poster infografik, doodles, cerpen, lagu misal kata ya lagu misal kata. Kemudian um, wacana dan webinar tu kita dah biasa sukan, e-sport, e-chato beach virtual run eh uh, tu perkara-perkara yang boleh kita fikirkan dan kemudian kita uh, anjurkan juga program uh, berbentuk keusahawanan sebab antara sebab mereka ini terlibat dengan Darveh ni tadi adalah disebabkan putusnya uh, punca pendapatan ataupun kekurangan punca pendapatan. Jadi dia nak dapat tu itu adalah orang cakap duit ekspres kan. Uh, jadi eh uh, adakan juga program-program keusahawanan supaya masyarakat tahu apa yang mereka boleh buat untuk menambah pendapatan. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan uh, disebabkan itulah ya, Pemadam bersama dengan lebih kurang 100 NGO lain ya sangat proaktif dalam menyokong akta baharu yang akan diperkenalkan di peringkat uh, uh, kerajaan nanti bagi melarang aktiviti merokok dan pemilikan sebarang rokok eh uh, elektronik ataupun vape ya terhadap generasi muda yang lahir bermula 1 Januari 2005 yang lebih dikenali sebagai generational endgame game ya dan apabila ia diluluskan oleh parlimen nanti maka kita berharap semoga generasi pelapis kita nanti bebas daripada asap rokok vape dan lain-lain termasuk shisha dan sebagainya curut uh, pipe dan lain-lain ni yang boleh memudaratkan kesihatan dan juga merupakan get away kepada penyalahgunaan dadah ya sebab tu akhir-akhir ini kami dilihat sangat aktif untuk mempromosikan generational end game ni bersama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia sebab kami faham daripada situlah mereka mula mencuba ketagihan kepada rokok itu adalah antara punca utama mereka nak mencuba dadah aa, pula ya jadi tuan-tuan dan puan-puan saya rasa cukup untuk pusingan yang pertama ni moderator insyaallah kita jumpa pada pusingan yang seterusnya. Terima kasih Puan Hajah Nur Hadayah. Mungkin masa akan datang pihak UTM boleh berkolaborasi dengan pihak JPN apabila menganjurkan carnival atau e-carnival PPDA insyaAllah. Jadi kita ke pusingan yang kedua. Kita balik kepada panelis yang pertama Tuan Azli bin Ubin, pengarah AADK Negeri Johor. <coughs> kita beralih tuan dalam uh, bercerita tentang cabaran pula okey kita banyak cabaran dalam uh, situasi uh, pandemik dan akan datang kita akan masuk ke fasa endemik tapi masih ada cabaran dan pada saya kata tadi walaupun cabaran uh, covid tetap melanda, sedang melanda isu salah laku penyalahgunaan dadah ni tetap berlaku macam ada berkurang ke meningkat saya tak pasti itu, tuan tapi kita pasti uh, salah laku dadah ni tetap uh, sedang berlaku dan kita terpaksa bertarung untuk menyelesaikannya. Okey. Jadi boleh tak Tuan kongsikan dengan kami semua tentang cabaran yang dihadapi oleh pihak AADK untuk membantu ibu bapa menyampaikan maklumat pencegahan dadah ini. Tuan. Terima kasih. Terima kasih Tuan Muda Raita. Pusingan kedua berkaitan dengan cabaran. Saya percaya... Uh, selaku badan eksekutif Dalam sistem perlembagaan negara Kita semua adalah di dalam Badan eksekutif iaitu melaksanakan Dasar-dasar kerajaan termasuk uh, Tuan-tuan, puan-puan Termasuk diri saya sendiri Bagaimana kita nak deliver perkhidmatan kita Walau dalam keadaan apa sekalipun That's why Ianya bukan satu norma baru dah pada hari ini Yang adalah satu Bagi saya adalah uh, Pegawai uh, kita, pejabat awam Khususnya perlu membiasakan diri dalam keadaan hari ini bagaimana untuk meningkatkan lagi prestasi supaya penyampaian perkhidmatan kita apa juga yang kita deliver usaha macam PAEK untuk memberikan untuk disseminate sebanyak mana informasi berkaitan tentang penyalahgunaan dadah itu jugalah saya percaya barisan guru-guru barisan para pendidik pada hari ini juga menghadapi kekangan cabaran untuk deliver the knowledge ataupun uh, Uh, ilmu kepada anak-anak pelajar kita. Justru pihak EDK dan semua rakan-rakan saya yang lain uh, tidak lari daripada keadaan ini. Mereka berusaha untuk menyampaikan perkhidmatan. Contohnya isu dadah ataupun penyalahgunaan dadah ini. Sering kali kita melihat eh, kalau tengok aduan sistem hotline kita. Talian utama EDK ini tu tuan eh, Sentiasa ada Masuk kita ada sistem kawalan 24 jam tuan-tuan dan puan-puan yang saya percaya barisan guru-guru pun ada nombor CV. Saya cakap dengan pegawai saya kita hafal nombor CV ni, ha, itu bukan pegawai DK lah. Ada 24 jam iaitu di talian di talian untuk bercakap dengan pegawai petugas kita 24 jam. 0389112233. Kan? Ya. Nah ha, itu boleh test lah ni, telefon je. Dia bukan untuk memberi aduan, sahaja tetapi untuk dapatkan konsultasi pun menghubung talian ini uh, untuk kita sama-sama menjaga usul yang saya nyatakan di persidangan awal tadi uh, negeri dan negara kita kita ada teritori kita kalau kita rasa kita berada di SMK uh, contoh saya nak ambil apa uh, saya baru pergi TMI Tunku Mahmud Iskandar eh? kalau kita rasa kita guru di sekolah menengah kemasaan Tunku Mahmud Iskandar di Batu Pahat itu kita bertanggungjawab untuk menjaga anak-anak sekitar yang kita menjadi tanggungjawab kita tu apakah yang kita rasa kita berikan untuk sebagai benteng pertahanan diri dan jiwa mereka supaya tidak terlibat dengan permasalahan sosial dan juga dadah. Kenapa saya nyatakan per, per, permasalahan sosial yang pertamanya? Dadah ni tuan-tuan dan puan, kita boleh nyatakan sebagai end product workshop yang terakhir sekali. Tetapi kita perlu melihat Apakah perkara-perkara yang mendorong seseorang pelajar ataupun individu itu terarah untuk mendapatkan bahan terlarang itu tadi? Mungkin banyak faktor yang menyebabkan salah satunya mungkin keciciran pelajar ataupun ponting sekolah. Satu part, ianya bukan tanggungjawab EDK dan juga Narkotik. Mungkin di kalangan tuan-tuan dan puan-puan, perkara-perkara kan saya di JPN untuk melihat bagaimana kita untuk mengurangkan masalah keciciran pelajar. Saya bercerita keadaan ini kerana pada tahun 2019 tuan-tuan, kita ada persepadanan semula dalam penentuan kawasan berisiko tinggi dalam negara. Di negeri Johor kita ada 17 KBT yang kerajaan negeri pun sudah mengambil maklum dalam platform MTMD saya sebagai urus setia mesyuarat tindakan membatras dadah peringkat negeri pun telah memaklumkan bahawa setempat dan juga agensi-agensi yang lain mengambil maklum termasuk JPN sendiri pun mengetahui di mungkin manakah yang kita assign sebagai KBT ataupun kawasan berisiko tinggi. Supaya pendekatan masing-masing punya peranan dan tanggungjawab dapat diaplikasikan menyurus kepada sasaran dan juga pendekatan-pendekatan strategi masing-masing. Tadi saya kita dengar salah satu tadi Tuan Haji Syariman dalam peringkat awal tadi telah berkongsi dengan kita semua. Bagaimana pendekatan amalan yang dilaksanakan di teritori SMK Bukit Gambir untuk mendapat meraih meminat pelajar-pelajar kalau rasa celik mata pagi tak dapat pergi sekolah menengah ke Masa Bukit Gabin menyesal eh ha? rasa menyesal sangat ha? kerana apa pendekatan mungkin sekolah itu tuan-tuan dan puan-puan telah mewujudkan satu kreativiti yang menarik minat pelajar seterusnya mungkin dapat mengurangkan keciciran pelajar keciciran pelajar pada hari ini kita jangan ambil mudah tuan-tuan dan puan-puan, tuan -tuan. Ini saya sebutkan salah satu faktor. Salah satu faktor kerana apa yang berlaku di Langkawi tuan-tuan. Dinyatakan oleh PPD sana dalam perata tahun 2019 saya nyatakan tempoh hari. Dalam persempatan rencana kita buat town hall. Isu kat sana tak sama dengan di negeri Johor barangkali. Kecilan pelajar pada kat sana mungkin kawasan nelayan dan sebagainya satu hari agak-agak berapa. Ha, ini yang dikongsikan dalam mesyuarat kita untuk menentukan persepadanan semula untuk Zoom assign di mana KBT KBT tertentu daripada ground town hall, pihak daerah, peringkat negeri, jabatan-jabatan yang signifikan dengan kita, kita mengambil maklum untuk mengesahkan. Kalau tengok dari segi isu perpaduan sosial, kita bersama kerjasama dengan Jepunin eh? Jabatan Perpaduan Negara dan Kerajaan, untuk pernasionalis isu uh, cerai berai. Kita rujuk, eh kalau muslim kita rujuk kepada jabatan agama Islam dan eh, non muslim kita rujuk dengan jabatan pendaftaran untuk melihat kes-kes di mana banyak isu berlaku ini sebab apa keje pelajar di mana di situ mungkin barangkali intervensi yang bersesuaian sama ada uh, daripada jabatan-jabatan tertentu untuk mengurangkan permasalahan berlakunya pelanggaran sosial eh tapi pada hari ini cabaran kita tadi yang tuan menteri sebutkan bagaimana kita nak memberikan kesedaran ini kepada orang awam batu ADK melalui modul ai cegah eh Model air cegah ini adalah salah satu program untuk kita pertingkatkan yang saya nyatakan untuk memperkasakan. Kalau dulu secara tradisionalnya, one to one, physical. Tapi kita melihat bahawa isu ini dengan keadaan pandemik mengajar kita satu hikmah. Satu pembaharuan untuk kita mungkin barangkali teknologi dah lama berlaku. Di Finland contohnya sistem pendidikan secara online. Nah, negara kita. Seakan-akan bila pandemik ini baru keadaan, this is the new thing yang perlu kita hadapi. Tapi ia mengajar kita untuk kita Apa juga keadaan sekalipun Supaya deliver melalui model al-cegah ini Untuk meningkatkan kesedaran Tentang mengenai bahaya dada Di samping membangunkan aset diri Dan juga meningkatkan resilient kurang saja daripada 100 orang penduduk. Itu rasio kependudukan dengan yang diterima tentang masalah. Kita nak nyatakan kalau kita berjaya, zero kan dia itu lebih baik pencapaian kita. Eh, maksimum 1%. Sebab apa kita target 0.4%. Apa juga aktiviti yang kita lakukan setiap hari sama ada program pemulihan dia, program pendidikan pencegah yang kita dasarkan, matlamat utama kita dalam negara kita ini melalui ADK adalah untuk mengurangkan relapse Kadar relax, penagih eh, berulang Dan juga untuk Mengurangkan dari segi pendekatan Kadar penagih baru Apa juga yang kita buat, atas sekalipun tadi Masjid 5 minit dan sebagainya Sekurang-kurangnya kita ada kayu pengukur At least apa usaha yang kita lakukan Sama ada Jabatan Pendidikan, NGO dia Belia, Persatuan Silat Pihak agensi, penguatkuasa Tetapi akhirnya Yang kita nak lihat adalah Kita dapat mengurangkan Kadar relax dan juga kemunculan penagih-penagih baru. Itu menunjukkan dalam rasio 0.4% sehingga 1% daripada jumlah penduduk satu-satu komuniti -satu yang diterima oleh UNODC. Eh? Iaitu United Nations on Drug and Crime telah meletakkan. Eh? Dulu kita pernah dengar kan, 2015 Malaysia bebas dadah. ASEAN bebas dadah. Eh? Tetapi kita harus ingat masalah dadah ini. This is very serious issue. Selain daripada dulu negara kita menganggap komunis adalah musuh nombor satu negara Lelis 1983 telah diserahkan oleh Perdana Menteri kita ketika itu Sehinggalah hari ini Yang perlu kita sedarkan dan trend penagihan itu sentiasa berubah Jadi saya sebutkan Kita dekat Kalimantan sabun pun boleh jadi Boleh haikan kita Jangan buat cikgu-cikgu Yang babu kat basuh pun dia try dekat Kalimantan Jadi saya asli sebut Saya berkesempatan masuk ke lab kini Di Jepun pun ada satu lab Kita melihat pada ini Makmal tikuslah biasa. That's why kita pergi kerja dengan stimulus yang betul iaitu ATS. Yang betul digunakan bancuh perkara yang saya sebut ni. Tuan-tuan pernah dengar kan? Makmal dadah di rumah. Kita beli sabun tak salah tuan-tuan. Kita beli lampu kedai elektrik pun tidak bersalah. Tetapi MacGyver ni. Alright? dia mengat. Eh, kesan dia adalah anak bangsa kita. kita perlu berikan kesedaran dalam program air cegah ini dalam deliver yang kita sebut sama ada uh, di peringkat sekolah. Dalam kita deliver hari ini, kita bersemuka. Camp kita betul, cikgu-cikgu. Eh? Dalam program sekolah rendah, kita menggunakan program pintar. Iaitu program intelek dan asuhan rohani. Program sekolah menengah, kita ada program shield. shield. Yeah. Program sayangi hidup, elak derita selamanya. Modul-modul ini yang kita bentuk, kadang-kadang kalau dulu, kita bersemuka satu camp, tiga hari dua malam dengan anak pelajar dan sebagainya. Tapi hari ini kita menggunakan pendekatan. Last year pun kita secara online Kekangan-kekangan kita Yang saya nyatakan JPN pun ada Dia punya kekangan tidak membenarkan Pelajar aktiviti luar dan dalam Kita menggunakan community dan concern daripada ibu bapa Bagi saya Knowledge, intervensi Perlu dilakukan berterusan Walaupun dalam apa juga keadaan sekalipun Kalau kita tengok aduan masih juga kita terima Walaupun pandemik Walaupun pandemik berlaku tuan-tuan Macam mana? Tuan-tuan selagi boleh lihat perkabaran eh macam mana agensi penguat kuasa PDRM lari perbekalan tengok grab food eh ingat hantar makanan tengok tengok ni tepung ke tak ada okey drone yang berlaku eh yang di IPK ada sebutkan drone antara negara dia pun dapat ditangkap dipatahkan oleh agensi penguat kuasa kita iaitu kesedaran kita secara bersama ini yang cukup penting untuk kita sama-sama melihat tentang isu permasalahan dadah ini eh dan alhamdulillah pihak ADK sendiri uh, juga seperti mana rakan-rakan kita yang lain telah menggalakkan kita menggunakan sasaran. Eh. Kalau kita tengok sendiri pada uh, setelah pandemik kita tengok macam mana kekangan kita nak buat ni. Eh. Program tak boleh ni cikgu. Kata, eh. Kita nak anjik pelajar, alamak sekilas KPM dah keluar. Tetapi anak pelajar ini kita perlu intervensi. InsyaAllah kita akan berarih arah pada 1 April nanti. Mungkin memudahkan kita ada SOP yang tertentu yang kita follow. Tetapi saya percaya dia agak Uh, moderate sedikit berbanding sebelum ini yang kadang-kadang okey tak okey ke dia tak okey tetapi kita deliver secara online seperti mana program pada hari ini penting knowledge sampai pelajar mendapat manfaat dia khususnya berkaitan dengan kempen uh, meningkatkan resilience di kalangan jiwa pelajar itu sendiri malahan kita sendiri yang saya katakan kalau individu tidak strong dia boleh sleep lapse and relapse tuan-tuan atas kali ini, macam kita kan nak konon nak diet lah diet, diet, okay. diet. Okey. Kekal. Dua minggu maintain. Tak ambil hmm. pun gula dalam sehari. Beras apa tu? Orang saya pun saya buat suku-suku apa ada. Suku-suku Tapi masuk minggu ketiga dah gigil lah. Oh, tak boleh tak kena air manis Dah sleep. Oh, sedap lah air ni. Lama-lama relax. Akhirnya ah, tak boleh tahan. Relax. Dadah macam tu juga. Tuan -tuan. Dia ada trigger. Anytime, anywhere. Lepas tu, dalam kita, kaedah rawatan kita, kita mengajar klien kita tentang PPT people, place and team dalam relapse prevention classes. Dalam kelas-kelas relapse prevention, salah satunya PPT, dia kena ingat. Kadang-kadang setiap kita ni berbeza signifikan ada dia. Ada orang pergi, klien kita ini pergi kedai mamak, makan mie goreng, pegang sudu. Seorang-seorang, dia termenung. Ini kes saya. Dia boleh tengok sudu, eh, dia azdi. Dia goyang. Kerana apa? Melihat sudu ini, dia gunakan ketika menggunakan heroin uhuh. untuk bakar. Tuan, -tuan. Itu diri klien itu Dia berkongsi dengan pegawai kes Sebab itu sebagai guru PPDA Di sekolah perlu mendalami Menyantuni anak-anak pelajar yang saya nyatakan tadi Peranan guru perlu melihat perubahan psychological simptom yang ada Di kalangan anak-anak pelajar Kadang-kadang nerd Tetapi dia ada masalah jiwa di dalam dia Itu yang kena ada penerokaan Memang sukar tuan-tuan Kadang-kadang satu sekolah ini dua guru Guru kaunselor saja Dan nak menjaga kadang ada sekolah itu beribu. Hmm. Eh, yang saya nyatakan tadi saya pergi ke SMKTM MIN saya melihat kreativiti yang ada di kalangan guru-guru di situ bukan saja sudut TPDA tapi pelbagai sudut saya tengok eh sudut tumbuh-tumbuhan pun ada. Sudut uh, Tengku Mahmud Iskandar tuan-tuan mungkin ada kot dari kalangan guru-guru yang bersiaran pada hari ini saya sempat singgah sementara pada hujung minggu. Minggu uh, apa ni program Jewaraya penyampaian buku bantuan di pusat sumber. Sampaikan di sekolah berkenaan ada radio sekolah sendiri untuk menyebar luarkan waktu rehat, pelajar mengambil sebagai DJ, menyampaikan apa juga sumber maklumat di dalam sekolah, di corong-corong dia. Itu membina daya tahan, kepimpinan pelajar itu sendiri di samping, maklumat dapat dan sebagainya. Itu satu kreativiti yang saya sama hargai sebagai satu usaha untuk mengukurkan benteng yang saya nyatakan tadi supaya kuatnya benteng di awal ini maka tidak jumpalah terowong dadah di hujung sana. Nah, itu maksud saya tadi. Sekiranya setiap orang mainkan peranan yang baik dalam benteng-benteng pemerkasaan ini, dia sukar untuk tembus. That's why saya sebut tadi, kita nak mengawal dia daripada banyak kemunculan penagih baru dan juga penagih berulang. Ini mesej yang kita untuk dalam CE kita memperkasakan komuniti dan kita semua adalah komuniti. Kita tidak boleh lari daripada tanggungjawab ini kerana negara kita tanggungjawab kita. That's why dalam pendekatan melihat Uh, dalam kita tengok dalam website EDG sendiri banyak eh EDG sendiri telah memaksimkan peranan media sosial seperti Facebook, Twitter, Instagram dan yang lain terbaik memang TikTok tidak boleh tidak. Tidak boleh tidak zaman sekarang ini. Yang penting sebutlah berapa second 15 20 saat tentang mesej ada. Kadang-kadang kita juga EDK menggunakan influencer untuk menyampaikan mesej-mesej tertentu. Eh, kita tengok oh followers dia ramai. Mesti masyarakat ada gunakan pendekatan ini mendapatkan influencer ataupun yang mempunyai followers yang ramai sampaikan message supaya at least beberapa second message yang kita sampaikan dapat memberi manfaat kepada orang yang mendengar dan juga melihat. Eh? Baik itu kalau barisan PPDA untuk melihat infografik AADK banyak infografik yang boleh dikongsikan termasuk tadi dalam selingan-selingan video pendek kita adakan untuk memberikan kreativiti anak-anak pelajar di seluruh negara dekat kebangsaan area terdarah last year. Dalam pandemik itu saya ingat SMP di Pasir Gudang ada tempat kedua dan tiga dalam video cerita pendek yang dibagi anak-anak pelajar di sekolah SMK Pasir Gudang saya tanya, uh, doktor. Eh? Johor ada di peringkat kebangsaan, ada nama di kalangan sekolah. So galakan-galakan inilah eh, yang kita di samping ada saluran YouTube channel ADK itu sendiri ada tujuh segmen rancangan yang kalau tu, uh, barisan tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, tengok YouTube, uh, AADK TV tu, ada tujuh segmen rancangan termasuk berita AADK, high AADK, kabar dari PTJ, apa yang kita buat, Kedah buat apa, Johor buat apa, Puspen, pusat pemulihan kita buat apa, perkongsian itu yang kita dapat lihat dan boleh uh, terangkan kepada anak-anak pelajar kita sebagai satu surut eh, di YouTube, boleh tengok recall je balik eh, di samping lebih apa ni, uh, ask Mr. AADK Selami jiwa kami Iaitu perkongsian daripada pelatih-pelatih kita Untuk tatapan Mendengar pelajar-pelajar di tahanan Supaya mereka menyelami Untuk apa yang mereka rasa Kerana terlibat itu satu perkongsian Yang kita telah adakan dalam Youtube channel kita Iaitu dalam AADK TV ada tujuh segmen yang besar Dalam rancangan Dan juga bicara AADK Yang untuk menceritakan apa juga aktiviti Yang telah kita laksanakan dan apa yang kita harapkan perkara-perkara ini dapat dikongsikan kepada seluruh lapisan masyarakat dan saya percaya kalau kita bersama-sama memahami tanggungjawab masing-masing bukan sahaja tanggung saya sebagai pegawai IDK saya juga ahli komuniti kadang-kadang eh, di rumah ibadat masing-masing di masjid, datang kuasa, di komuniti masing-masing gunakan platform itu kadang-kadang eh, kita sebagai setiusa agung persatuan silat silat ni tuan-tuan, saya sebut silat ni sebab dia ada lima elemen utama untuk menguatkan jiwa seseorang. Iaitu jeris. Macam pendidikan juga kan. Jasmani, emosi, rohani, intelektual dan juga sasya. So kalau orang yang pelajar pertahanan diri, dia akan menguatkan jiwa ini. Sebab itu saya juga uh, melalui EDK ada berjumpa dengan stern-stern stern NGO supaya mereka melaksanakan. Kalau kita dulu kat kampung, eh, Jawatan Beli dan Sukan pun saya approach dia supaya menghidupkan balik rakan-rakan muda. Saya sekolah rendah dulu banyak rakan muda. Tuan -tuan. Eh? Untuk kita terlibat dalam platform yang positif, ada aktiviti yang kekal sibuk untuk anak-anak remaja kita supaya ada platform yang mereka boleh mengikuti satu program yang lebih baik, yang terarah, yang berstruktur daripada mereka berplesiran, daripada mengikuti aktiviti-aktiviti yang tidak bermoral. That's why observation bukan saja guru tetapi saya nyatakan tadi lebih baik cegah ini bermula daripada unit keluarga yang kecil mak bapak kena ambil tahu ni. Tidak boleh juga eh dan saya percaya guru-guru uh, PDA di baris pimpinan uh, sekolah juga mengambil perhatian untuk dalam mesyuarat PIBG dan juga PIBK yang ada di setiap sekolah untuk sama-sama menggunakan platform PIBK dan juga PIBG ni. Contohnya kalau sekolah selalu kita berjumpa ha ah, nak nak modal nak buat lorong ni eh, ah. cikgu nak ngecat ni duit juga. Kan saya cakap SDMI macam mana cikgu guna ni? Menggunakan platform Menggunakan barang-barang terpakai di rumah eh, sebab Saya teruja juga bila saya tengok SMK TMI tu Kemudian saya tengok studio, eh, ada, ada stesen radio juga eh, Dan saya percaya usaha-usaha inilah Untuk membina resilient yang kuat Di kalangan anak pelajar kita di samping Aktiviti Co-curriculum eh, Untuk dia DJ, dia belajar shooting Dan sebagainya Di samping manfaat Dia menyebarluaskan informasi apa juga informasi, selitkanlah sedikit tentang bahaya penggunaan dadah. Selitkanlah sedikit tentang perkembangan kerjaya. Maklumkan eh, keputusan SMA akan bila dan sebagainya. Itu fungsi saya lihat aktiviti disenaraikan dalam studio di sekolah berkenaan lah. Dan saya percaya mungkin inisiatif ini JPM pun telah mengambil maklum akan menyebar luaskan supaya di semua sekolah mengambil pendekatan-pendekatan yang mampu untuk kita mempertingkatkan dari hari ke hari yang penting sekali saya nyatakan tadi, apa juga usaha kita adalah matlamat kita di dalam negeri dan negara, di dalam sekolah ke, eh, dalam konteks penalah gunaan dadah ini, kita tidak mahu kemunculan Penagih yang baru khususnya di kalangan pelajar dan juga relax yang tinggi. itu menunjukkan usaha, usaha kita itu ada perkara yang loophole yang perlu di top up, lihat. Tuan-tuan dan puan-puan, Memang cabaran saya nyatakan bukan saja DK, tuan-tuan sebagai pendidik juga mengalami masalahnya tapi usaha banyak perkara yang telah kita lalui hampir dua tahun lebih ini mengajar kita sesuatu bagaimana untuk meningkatkan perkhidmatan kita dan inilah antara usaha-usaha kita yang saya lihat tadi perkongsian banyak telah dikongsikan cuma kita melihat kepada agresif eh, untuk menambah peranan masing-masing. Itu saja uh, tuan berkata. Okey, uh, tuan-tuan dan puan-puan uh, di mana juga berada marilah kita, jom kita perkasakan, perkukuhkan benting masing-masing. Kalau setiap individu kita uh, membina resilient masing-masing insyaAllah kita akan dapat menggunakan dan uh, markas uh, baru. Okey, uh, Dr. Nora Suha, <coughs> biasanya kalau kita sebut isu, biasanya dikaitkan dengan intervensi. Ha, isu ada intervensi. Jadi, pendidikan intimasi perlu dibugarkan uh, dalam era norma baru ini. Jadi mungkin sebagai seorang kaunselor, boleh doktor uh, kongsikan apakah uh, hubungan menolong yang boleh dilaksanakan oleh guru-guru sekolah khususnya uh, guru kaunseling untuk membantu murid, terutama murid yang terlibat mencuba dadah ni doktor. Silakan. Satu soalan yang sangat uh, sesuai agaknya untuk saya menjawab eh tuan eh tentang uh, menolong eh berdasarkan pengalaman kita kongsilah di sini ya. Tonton daripada sekian. Sebelum kita melihat intervensi dan hubungan menolong kepada murid mencuba dadah ini, pertama kita nak kena betulkan tanggapan diri kita kepada murid kita istilah mencuba dadah itu dulu. Eh. Secara keseruhannya kita selalu mempunyai satu stigma kepada murid yang terlibat dadah ini adalah murid yang jahat eh murid yang nakal murid yang tiada masa depan dan mungkin ada yang melihat murid ini sebagai satu sampah masyarakat stigma stigma itu eh um kita nak betulkan satu stigma ini yang mana perkara-perkara um, ini kita kena betulkan dulu sebelum kita mulakan sebab tanggapan pertama positifnya kita pada budak itu adalah sangat membantu eh banyak perspektif negatif yang kita lontarkan pada murid-murid ini kita labelkan dia yang negatif yang membuatkan mereka percaya kepada apa yang kita cakap eh tahukah kita semua sebenarnya dengan kita melabelkan mereka ini sebenarnya menjadikan anak murid kita lagi down lagi teruk eh apabila kita dapat tahu kalau murid ni dibuat ujian tadi, dia dapat positif. Ni, dan kita melabelkan dia sebagai murid yang bermasalah dan tak ada disiplin. Ni, tapi apa peranan kita? Adakah dengan label mereka ini telah menjadikan kita atau warga itu sebagai seorang yang baik? Anak-anak ini sebenarnya bila mereka dapati ujian mereka positif, dia kena dibantu. Ni, jika bukan kita ni yang membantu, siapa lagi? Okay. Sebab itu hubungan menolong untuk murid-murid yang mencuba dada ini bukan satu perkara yang mudah tuan-tuan. Kita kena pastikan dulu latar belakang mereka, mengapa mereka mencuba dada. Okay. Di mana tahap ketagihan mereka. Adakah mereka ni pernah berfikir untuk meninggalkan tabiat ini? Tapi tak tahu cara macam mana. Di sinilah peranan kita. Eh, peranan kita merencana intervensi-intervensi untuk membantu murid ini yang telah mencuba dadah. Itu peranan kita, tanggungjawab kita sebab mereka sudah terjebak. Kita jangan pandang mereka dari aspek yang negatif. Kita kena mendekati mereka supaya kita tahu apa yang menyebabkan mereka terlibat dengan najis dadah. Jadi tanggungjawab murid ini apabila mereka telah menjadi Uh, uh, seorang yang dikatakan setelah mencuba dadah tanggungjawab kita khasnya guru-guru yang ada di hadapan saya dan di alam maya eh guru kaunseling tu utamanya kita kena wujudkan satu program intervensi yang kita panggilkan sebagai kaunseling berfokus kita dah mengamalkan kaunseling berfokus ini bertahun-tahun sama juga dengan budak-budak yang telah mencuba dadah ini kita buat untuk kaunseling berfokus kepada mereka sebab kita dah tahu a punca apa yang menyebabkan mereka terlibat dan kita akan kumpulkan pelajar-pelajar ini cuba bantu mereka supaya pendekatan kaunseling berfokus ini dapat mengurangkan atau memberhentikan tabiat mereka itu mencuba dadah eh? Okey tuan-tuan dan puan-puan sekalian contohnya saya bagi contohlah tak nak bagi nama murid eh tak nak bagi nama murid nama sekolah saya bagi nama contoh murid XXX dia diuji, dapati urinnya positif daripada ujian saringan eh oleh pihak AADK. Eh selepas menjalani ujian sesi kaunseling, kita dapati ada beberapa perkara yang menyebabkan uh, berlakunya tingkah laku dia mencuba dadah itu dan kita berikan latihan kepada murid ini. Eh lah. eh. Jadi murid ini yang terutamanya kita perlukan bagi informasi kemahiran intrapersonal eh interpersonal dalam dirinya yang kemungkinan tidak ada hala tuju eh? dia tak tahu kenapa dia datang sekolah maka dengan adanya kaunseling berfokus ilmu yang cikgu kongsi latihan yang cikgu buat itu akan membantu dia supaya dia boleh wujudkan satu contoh latihan interpersonal untuk tingkatkan keyakinan diri dia kemahiran dia jadi dia ada sesuatu hala tuju yang dia nak capai eh? kita boleh wujudkan kelompok-kelompok kemahiran asertif diri contohnya eh kita boleh wujudkan program-program kemahiran selepas tamat belajar inilah dikatakan kaunseling berfokus di mana kita sudah mengenal pasti kelompok-kelompok isu-isu yang tertentu yang boleh kita bantu mereka eh okey saya berharap dengan adanya program kaunseling berfokus di sekolah Murid-murid yang terlibat dengan mencuba dadah ini Kita dapat bantu eh? Counseling berfokus yang selalu kita jalan itu Di antara uh, Dua orang pelajar hingga kelima orang pelajar Yang terlibat, eh, bergantung kepada Situasi sekolah Dan ianya bukannya satu perkara yang Sekali buat, settle tak. Dia merupakan satu proses Jangka masa panjang Intervensi pertama tak jalan Kita buat intervensi yang kedua Kita buat intervensi yang ketiga Sampailah murid itu boleh pulih dan mereka sangat-sangat uh, suka kerana apa ada seorang seseorang yang mengambil berat tentang mereka eh berdasarkan pengalaman saya sebagai orang kaunselor eh dulu anak-anak ini sekiranya kita gunakan pendekatan yang betul mencapai kehendak dan keperluan mereka mereka boleh berubah utamanya dia kata dia need something eh seorang yang sayang dia yang memberi ambil berat pasal dia yang pedulikan dia yang tahu tentang sejarah kenapa dia terlibat dengan dada. Jadi perkara-perkara ini mungkin kita boleh jadikan sebab. Eh, untuk kita membantu mereka supaya keluar daripada kelompok pelajar yang mencuba dada ini. Di sinilah saya nak menyeru guru-guru. Khasnya guru-guru PPDA. Eh, yang bertugas sebagai guru kaunseling khasnya. Eh. Dia ada penyelaras PPDA, ada yang terdiri daripadanya. Salah satu daripadanya ialah orang-orang yang terlibat dalam guna kaunseling yang ada kemahiran-kemahiran tertentu. Bantulah murid ini. Eh, jadikan program-program kaunseling -program berfokus sebagai satu program yang berkesan untuk membantu kita. Dapat pahala, dapat ganjaran. Negara kita pun akan sejahtera. Eh, sekolah kita pun akan sejahtera. Dalam membantu murid yang mencuba dadah ini, saya nak beritahu tidak ada satu pun pendekatan dianggap terbaik. Eh, maksudnya, kita cuba dengan muda A, kita anggap oh budak B pun sesuai budak C pun sesuai tak ada kita tak ada anggapan bahawa satu pendekatan itu sesuai untuk semua orang eh setiap pelajar tu berbeza pendekatan yang kita gunakan juga adalah berbeza eh semua teori-teori counseling semua pendekatan penggatan yang penting boleh digunakan ataupun yang berfokus kepada membantu individu-individu tersebut eh saya berikan satu contoh pendekatan kaunseling yang digunakan eh untuk membantu pelajar katalah saya gunakan teori realiti eh untuk membantu pelajar sebut teori ini menegaskan bahawa manusia mempunyai kebebasan boleh membuat pilihan dan bertanggungjawab ke atas pilihan yang mereka buat so teori ini menekankan kepada tingkah laku eh apa yang boleh digunakan oleh guru bimbingan dan kaunseling ialah menggunakan dorongan seperti mana yang saya terangkan tadi kepada klien, dia rasa kesepunyaan, sense of belonging, rasa kebebasan membuat keputusan. Dan keputusan yang dia buat itu berpandu dibimbing oleh kita, orang yang mempunyai ilmu ini. Dorongan yang diberikan itu perlulah menyedarkan klien bahawa individu itu berusaha sendiri, dia memainkan peranan dia sendiri dan dia bertanggungjawab untuk ubah diri mereka walaupun kita datang macam-macam pendekatan tapi kalau individu itu sendiri tak nak berubah memang agak sukar eh jadi segala yang dibuat dipilih oleh pelajar pelajar haruslah kita bimbing bertanggungjawab ke atas pilihan yang mereka buat eh di sinilah sebagai kaunselor kita perlu membantu klien untuk mendapat celik akal eh supaya dia boleh berfikir bertindak agar segala pilihan yang dibincangkan itu akan dapat membantu dia Membuat perubahan dan dapat dilaksanakan dengan baik eh? Selain daripada intervensi kepada individu atau kelompok Program intervensi yang menjurus kepada pembentukan sahsiah dan jati diri murid Kita perlu laksanakan di sekolah-sekolah eh? Dalam perkara ini program amalan baik sangat-sangat digalakkan Untuk dilaksanakan oleh setiap sekolah Mungkin sekolah A ada program amalan baik kongsikan dengan sekolah B. Kita kongsi dulu yang dekat-dekat. Eh, kongsi sekolah C. Nanti sekolah C dia ada program amal baik, dia kongsi dengan A dengan B. Jadi perkongsian itu sebenarnya sangat-sangat memberi manfaat. Eh? Selain daripada perkara-perkara uh, ini, program amal baik ini satu yang kita harapkan berterusan eh, bukan one shot dia dah buat, okey habis. Dia adalah satu proses yang berterusan Yang dilaksanakan untuk memastikan bahawa program-program kita Untuk mencegah murid mencuba dadah ini Dapat dilaksanakan sepanjang masa Okey, saya ambil satu contoh Berkait dengan isu rokok di sekolah Berdasarkan data SSDM Antara kesalahan yang kerap dilakukan oleh murid Sekolah, saya bagilah YYY Sekolah YYY Ialah kesalahan merokok di kawasan sekolah. Eh? Okey. Oleh itu, antara amalan baik yang boleh dilakukan oleh sekolah ni contohlah eh, ialah melaksanakan laungan anti rokok setiap hari di awal permulaan selepas bacaan doa melalui sistem siaraya. Tadi sebut tadi, kebanyakan sekolah memang dah ada sistem siaraya terutamanya waktu pandemik ini, eh. Okey, tujuannya kenapa kita nak dia melaungkan anti rokok itu? kerana setiap hari kita harus diingatkan indoktrinasi pada diri kita bahawa setiap hari kita kata tidak pada merokok rokok ini bahaya rokok ini tak baik setiap hari kita laungkan itu dengan tujuan murid terbiasa mendengar perkataan itu dan secara tidak langsung tingkah laku mereka benci kepada rokok bila benci dengan merokok tak secara langsung dia nak mendekati dadah tu pun dia tak mau sebab dia dah ada stigma dalam minda dia benci rokok benci dadah dan sebagainya. Eh ungkapan anti rokok ini hari-hari masuk dalam minda mereka akan mengingatkan mereka bahawa sikap negatif seterusnya mendorong murid untuk berubah tingkah laku. Daripada nak try-try, nak try try, nak cuba-cuba terus tak jadi sebab hari-hari dengar perkataan tu. Eh benci dadah, benci rokok dan sebagainya. Impak yang akan didapati apabila bilangan kesalahan merokok yang direkodkan dalam SSDM dia akan menurun bila hari-hari dengan perkataan yang sama, benci dadah, benci rokok, dia pun tidak tak nak merokok dalam sekolah. Bila tak nak merokok dalam sekolah, akhirnya lama-lama dia pun tak merokok di luar. Ini adalah penting sebab sekolah adalah satu institusi mendidik. bila kita berjaya memasukkan dalam minda dia benci kepada dadah dan rokok ini, dia secara tak langsung dia akan menjangkiti kepada kehidupan dia sehari-hari, jadi tuan-tuan dan puan-puan dengan adanya amalan-amalan baik ini, ia merupakan komitmen dan usaha yang bersungguh-sungguh daripada pihak sekolah dalam memastikan permasalahan murid mencuba dadah ini dapat dilaksanakan secara menyeluruh dan mampu memberikan impak positif eh kepada murid-murid di sekolah kita. Tuan-tuan, uh, eh, tuan, nampaknya untuk persinggahan yang kedua ni saya rasa saya dah menentu dan kalau nak kongsi lagi, insyaAllah lepas ni mungkin lah. Kalau ada peluang-peluang okay. yang lain. Eh, Tuan, eh? Okay, okay. Saya kembalikan kepada Tuan. Okey, Doktor. Doktor ada sebut tentang rokok tadi. Jadi, selain isu dadah yang kita bicarakan, isu kita, uh, rokok juga salah satu isu yang perlu kita beri perhatian kerana dikatakan uh, rokok juga boleh menerbitkan bibit-bibit uh, uh, penyalahgunaan dadah. Jadi, uh, kepada Puan Hajah Nur Hadayah, difahamkan bahawa pemadam berkolaborasi dengan KKM Kementerian Kesihatan Malaysia dan ada satu portal yang dinamakan portal Jom Quit. Jadi boleh Puan Najah Nur Hadayah terangkan tentang penggunaan portal Jom Quit ni. Silakan. Terima kasih. Terima kasih. kepada Tuan Moderator, Tuan Azli dan Dr. Nora Syuhar. Tadi Dr. baru sebut berkaitan dengan murid, menc murid mencuba dadah. Kemudian doktor sebut berkaitan dengan murid mencuba rokok, ya. Seperti mana yang saya hebah-hebahkan tadi, uh, perkara rokok, uh, rokok elektronik dan se yang terkandung di dalam Darvis tu tadi, tidak lain dan tak bukan adalah elemen-elemen uh, penyumbang getaway kepada penyalahgunaan uh, dadah yang Tuan Nazli kata diterowong itu tu Tuan Nazli. Ya? Yeah? Uh, uh, nak masuk kepada tu biasa orang tak terus guna tu. Eh? Guna dadah. Mula dengan perkara yang kecil uh, dulu. Ya? Yeah? Dadah ni bukannya murah. Eh? Dulu sukar didapati. Sekarang mungkin lebih mudah tapi kan kos yang agak tinggi. Ya? Yeah? Jadi di peringkat pelajar sekolah biasanya mereka mula dengan cuba rokok sebab tu di sekolah-sekolah kes uh, mem, apa memiliki rokok ataupun uh, merokok kan uh, bila ditangkap di pihak sekolah mereka akan dikenakan tindakan disiplin ya dan biasanya jika uh, diadakan sesi bimbingan dan kaunseling biasanya kes-kes begini akan diberitahu kepada ibu bapa betul ya doktor dan dalam hal ini sama seperti pendekatan kaunseling yang doktor Norasyuhah beritahu tadi kita kena ketahui daripada mana pelajar-pelajar ni mencuba rokok ni. Ya. Dan tidak lain dan tak bukan antara uh, sebab yang paling relevan lah. Ya. Yang ada kata, uh, kaitan yang rapat adalah mana lagi kalau tidak di rumah. Ya. Uh, mereka belajar ini ya dan gaya hidup yang kurang sihat ni daripada mereka pendang dan alami sepanjang mereka membesar di kalangan keluarga. Ya. Jadi dalam hal ini tuan-tuan dan puan-puan, tadi disebut berkaitan dengan uh, jomquit.com. Ia merupakan satu portal laman sesawang yang merupakan salah satu perkhidmatan penawaran rawatan berhenti merokok secara atas talian yang diperkenalkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia yang pada hari ini dia berada pada fasa ketiga. Ya, pada fasa ketiga. Dan ianya pada hari ini semenjak uh, kalau tak silap saya uh, September atau Oktober begitu Saya bersama 24 rakan-rakan uh, daripada seluruh Malaysia menghadiri satu kursus uh, pengendalian hikmat nasihat melalui laman sesawangjomkuit.com di, Yang diadakan di Ibu Pejabat Pemadam Kuala Lumpur Yang mana latihan ini dikendalikan oleh doktor-doktor pakar daripada uh, bahagian kawalan penyakit KKM Ya, uh, Memberikan uh, teknik bagaimana kami boleh berperanan sebagai apa yang dinamakan rakan nasihat komuniti So apakah rakan nasihat komuniti? Kami adalah yang uh, dilantik oleh Kementerian Kesihatan Malaysia Menjadi uh, orang di belakang tabir kepada laman sesawangjomquit.com ni Uh, kalau tuan-tuan, puan-puan, saya yakin semua bawa uh, uh, smartphone kan? Boleh type saja jomkuit.com ataupun mari kita buat secara hands on. Pergi kepada My Sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian pergi kepada more, titik empat tu, more tu kan? Pergi kepada more, lepas tu kita lihat ada additional resources. Ya, Siapa yang bersama-sama saya, pergi kepada additional resources. Okey, saya buat secara ni, pergi kepada My Sejahtera. Ha, di mana siapa-siapa yang baru lepas kuarantin dia mesti tahu mana dia nak pergi. Kan kepada more tu tadi. Okey. Kemudian cari scroll ke bawah tu ada additional resources. Kan? Kemudian kita jumpa yang pertama COVID-19 hotline number, COVID-19 hotline number. Kemudian smoking and COVID-19. Okey, tekan di Smoking smoke in and covid 19 terus saja masuk ke dalam laman sesawang jongkit.com. Mudah bukan? Ya. Yeah. So di sini tuan-tuan dan puan-puan, uh, mungkin next kita punya ni bila saja sudah masuk ke situ, uh, ada satu ruangan di uh, kalau kita boleh sekarang kita ada nampak dekat situ dalam uh, smartphone tuan-tuan dan puan-puan, telefon pintar ada ruangan warna hijau dekat situ kan? Bentuk macam chatting gitu. So kalau tuan-tuan puan-puan klik sahaja di ruangan hijau chatting tu maka tuan-tuan dan puan-puan akan masuk ke dalam bahagian aa, boleh berinteraksi secara maya dengan kami rakan nasihat community yang berada di belakang tabir sekarang sebab kami bertugas 24/7 secara sukarela tanpa apa-apa bayaran allowance dan sebagainya ya Ah ha, ya kami uh, non stop. Ha ya jadi kat situ terus saja boleh bertanya. Ya, apa? Nak berhenti merokok dan sebagainya. Dan daripada situ apa yang ditawarkan oleh uh, pihak uh, uh, Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga RNK ni. Perkhidmatan yang kami uh, tawarkan ada lebih uh, tiga lah. Ya. Yang pertama kita sebarkan maklumat am tentang bahaya dan kesan sampingan merokok. Ha, ya kami bagi tahulah nanti biasanya orang akan masuk saya berminat nak tahu macam mana nak berhenti merokok jadi dekat situ kami scan dululah status a uh, perokok ni ya berapa hari sehari dia merokok berapa 10 satu kotak misal kata kan ha kan kita nak tengok tahap dia tu ketagihan yang teruk ataupun tidak kemudian kita akan tanya selepas bangun saja daripada tidur tidur berapa lama masa yang mereka ambil untuk mereka terus menyalakan rokok terus hisap uh, vape dan sebagainya jadi semakin uh, sedikit tempo yang diambil sebelum merokok sebaik sahaja bangun daripada tidur semakin tinggilah ketagihan tahap ketagihan mereka ya semakin banyaklah rokok maknanya semakin tinggi tahap ketagihan mereka ya jadi uh, itu antara perkara-perkara yang kami sebagai RNK dilatih untuk mengendalikan sesi-sesi chatting bersama dengan klien-klien Yang berminat untuk berhenti berokok. Ha. So setakat ni Alhamdulillah Sebaik sahaja uh, Menteri Kesihatan Yang berhormat uh, KJ kan Kita sebut YBKJ uh, Menyatakan berkaitan dengan generational endgame jomkuit.com Kami sebagai RNK uh, Macam hari raya lah dekat portal jomkuit tu kan Ramai yang masuk Eh? Uh, tapi mereka belum ramai yang berani nak chatting lagi. Ya? Sebab mereka, nak, mereka nak tengok dulu apa yang ada dekat uh, jomquit.com. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, selain daripada penyebaran maklumat am tu tadi, uh, bahaya merokok, kan kita nak nak bagi tahu tentang hal-hal tersebut, kita bagi tahu jugalah Ha, katalah mereka kata saya okey je saya sebenarnya uh, dah merokok lama tapi saya rasa okey je kan ha macam tu jadi kita tahu tuan-tuan ataupun tuan puan tahu tak apa uh, risiko jangkitan penyakit berkaitan dengan uh, amalan gaya hidup yang tak sihat merokok vape ni dan sebagainya sebab ramai di antara remaja-remaja masa kini me, uh, dia berfikiran eh bahawa cara paling mudah untuk nak berhenti merokok adalah dengan menghisap vape Ah, kan Mereka ah, nak mengalihkan ah, Pada mereka kurang ah, Dia punya risiko berbanding dengan Rokok tu tadi Tambahan pula sekarang ni vape didatangkan dengan Flavor-flavor <laughs> Yang best-best lah katanya ah, Tapi bagaimana Mereka ni tak terfikir bahawa Bau-bauan yang sedap tu Yang sepatutnya kita hidu secara Alami macam ni Bila masuk ke dalam tubuh badan Ia lebih memudaratkan organ-organ dalaman mereka. Mereka tak sedar tu semua, ya. Jadi sebenarnya there's no such thing uh, vape untuk uh, mengelakkan ketagihan merokok. Tidak sama sekali. Apa yang mereka tak mampu ataupun belum bersedia buat adalah nak berhenti merokok pada ketika itu, kan? Ha, jadi mereka tak nak berpisah seolah-olah berpisah dengan kekasih gitu kan. Pagi-pagi sepatutnya tengok isteri, ya? tengok suami, tengok anak tapi mereka jumpa dengan rokok dan vape dulu Tontonan tuan Jadi kalau kita sebagai isteri kita boleh tanya awak sayang saya ke awak sayang rokok lebih ni? mereka takkan jawab lah sebenarnya nak, nak play safe kan, takkan jawab. eh? Jadi tuan-tuan dan perempuan kalau kita lihat lagi apa yang kita kami berikan dalam laman sesawang jomquick.com. jomquit.com cara betul untuk nak berhenti merokok ya mereka ni kena difahamkan dulu tentang uh, penetapan matlamat untuk berhenti merokok ya kemudian kita guide mereka untuk pelan berhenti merokok dan yang paling penting sekali kita minta mereka pilih tarikh berhenti merokok dan sekarang ni adalah memang lagi usaha proaktif dilakukan sebab kita akan menyambut bulan Ramadan dan bulan Ramadan adalah bulan yang sangat-sangat sesuai untuk orang-orang nak berhenti merokok Berhenti merokok ha, Sebab mereka boleh berpisah Dengan uh, merokok ni dalam tempoh 8 jam kan ha, 9 jam gitu Tapi bila berokok Mereka mungkin ada dilema lah, Nak makan rokok Nak makan rokok eh? Nak buka puasa ataupun ha, Macam mana kan Tapi biasanya mereka akan makan dululah ha, Kemudian mengambil masa yang lama Untuk merokok Jadi perkara-perkara tu sangat penting Jadi penetapan ganjaran diri Bila berjaya berhenti merokok Ini satu expert yang diri perokok tu lupa eh, untuk memberikan ganjaran kepada diri sendiri bila mereka nak berhenti merokok dengan mungkin kumpulkan duit yang mereka sepatutnya beli rokok kumpul bagi pada isteri ke apa lepas tu boleh beli apa yang mereka nak selain daripada rokok dan bib. Kemudian mempertimbangkan menggunakan terapi gantian nikotin yang hanya di uh, hanya boleh didapati oleh pengendali-pengendali jompit.com ni di kalangan eh uh, pakar-pakarlah dan juga farmasi kan di farmasi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan itulah antara dan saya nak ucap tahniah kepada JPNJ Johor juga bahawa uh, Johor ni sebenarnya antara RNK rakan yang sihat community yang paling ramai apa-apa pun mesti Johor nak menang lah eh uh, yeah. dalam segala expect insyaAllah yang baik-baik kita mesti nak menang dan Johor ni sampai di peringkat latihan batch yang ketiga dia cakap oh, Johor tak payah eh Johor dah ramai dah dia kata dan ada sebilangan uh, RNK daripada di Johor yang jumlahnya lebih kurang dalam 11 kalau tak silap saya uh, sebab saya tukang kompang kuat-kuat kan masa mula-mula dulu. So beberapa orang guru daripada JPNJ menjadi rakan nasihat komuniti juga. Yang mana mereka akan mengembangkan maklumat-maklumat ni kepada rakan-rakan guru sekalian bagaimana untuk nak mendapatkan perkhidmatan daripada jomquick.com untuk anak-anak di peringkat sekolah. Itu saja Tuan Moderator. Okey, terima kasih Puan Hajah Nur Hidayah. Semasa Puan Hajah terangkan, saya, saya terbayang kalau kita ada data COVID, peratusan COVID setiap setiap negeri, Kalaulah kita boleh buat uh, data uh, merokok setiap negeri, siapa yang paling rendah kita uh, kita boleh bagi kredit uh, mungkin Johor ni antara uh, negeri yang paling rendah kadar perokok, uh, mungkin uh, satu tindakan yang uh, boleh difikirkan lah. Okay, jadi tuan-tuan uh, dan puan, puan sekalian, seminar PPDA Great Teachers Organization ini telah memasuki ya. Uh, pusingan yang ketiga iaitu pusingan rumusan ataupun kesimpulan juga mungkin harapan. Jadi kita mulakan dengan Tuan Azli, pengarah ADK Negeri Johor mungkin kesimpulan Tuan. Silakan. Terima kasih Tuan Moderator. Secara kesimpulannya yang kita dapat kongsikan pada pagi tadi sehinggalah lewat tengah hari ini sudah tentulah saya mewakili agensi antara kebangsaan eh, mengharapkan eh, sesuatu perubahan yang ada dalam negeri dan negara kita khususnya di dalam konteks selusi uh, pendidikan ini supaya dalam diri kita ini sisihkanlah not me syndrome iaitu yang saya simpulkan sindrom bukan aku. maksudnya di sini tuan-tuan puan-puan sekiranya kita melihat anak pelajar itu bukan kita anak kita sendiri macam tuan Haji Syarim menyatakan tadi dia sebagai ayanda di SMK Bukit Gambir maka tidak kira Melayu, Cina, India, tidak kira lelaki dan perempuan, mereka beranggap itu adalah anak kita. Sindrom bukan aku maksudnya kalau kita rasa dalam jiran kita, rumah kita, keluarga kita, right, Tidak ada individu yang terkesan daripada penyalahgunaan dadah, maka kita juga bertanggungjawab untuk menjadi individu yang nak membantu meningkatkan supaya mengekalkan kesejahteraan sosial dan juga keselamatan dan juga ketahanan nasional itu sentiasa utuh dan kukuh. Maka kitalah menjadi tanggungjawab dia. Sekecil-kecil tanggungjawab kita sebagai seorang guru sehinggalah sebesar-besarnya tanggungjawab kita sebagai warganegara negara dalam konteks yang lebih besar. Ini harapan dari diri saya sendiri secara peribadi dan juga mewakili ADK supaya kita sama-sama memperkasakan komuniti kita dalam apa juga platform yang sebelum ini saya telah nyatakan di mana kita duduk di situ ada mungkin ada sedikit kuasa yang diberikan maka sekurang-kurangnya sebahagian daripada kuasa yang kita ada itu untuk melihat kepada isu Pelincungan sosial dan juga permasalahan penggunaan substan ataupun bahan terlarang ini supaya kita sama-sama eh, -sama, khususnya kepada macam kita ada anak daripada saya sebut tadi sekecil unit kecil keluarga bermula pada itulah pembentukan karakter dan nilai yang akhirnya tuan-tuan puan-puan di sekolah kita adalah untuk mencorakkan yang lebih baik kita deliverkan maka pemantapan institusi keluarga yang kita gerakkan yang ini juga saya kongsikan di dalam program keluarga bebas dadah selain daripada program institusi pendidikan dadah kita banyak program yang saya nyatakan tadi sama ada primary school, secondary termasuk IPTA tentang pewujudan semacam biro pemadam kita menggalakkan adik-adik kita Sebagai kepimpinan masa depan. Dalam konteks komuniti. Kita nak melihat. Belia-belia yang mungkin kurang terkesan. Eh, daripada permasalahan ini. Supaya mengambil maklum juga. Supaya membantu rakan sebaya dia. Saya eh, suka tadi disebut tentang MQID tadi. Dalam konteks mereka yang telah terkesan. Dengan permasalahan adalah. Pegawai pemulihan ADK. normally akan menggunakan satu instrumen. Iaitu ASIS. Alcohol Smoking Substance Involvement Screening Test. Kita panggil. Mostly. Kebanyakan individu yang terkesan dengan dadah ini, mesti dia insap rokok dan mengambil alkohol. Dia tidak lari tuan-tuan. Interview peringkat awalan, early intervention yang kita buat melalui ujian ASIS ini, mostly kebanyakan dia, mereka menggunakan rokok. That's why, kita kena mengambil maklum, yang saya sebut tadi, perkasakan benteng-benteng awal itu tadi, supaya mereka tidak, terjerumus dalam terowong yang kita tidak mahu. Mereka jumpa pintu terowong tersebut iaitu tentang permasalahan dadah tuan-tuan. Sebunga itu dalam konteks barisan pendidik sekalian, kita juga mengharapkan NGO yang wujud dalam JPN, usulnya PIBG dan PIBK, saya juga, keanggotaan saya PIBG juga. Eh, Pesawat Ibaba bertanggungjawab memberikan pandangan dan sebagainya di sekolah anak-anak kita ini supaya kita membantu usaha-usaha yang dijalankan di sekolah saya menjuruh juga guru-guru yang mungkin terlibat dalam PIBK, mungkin terlibat dalam PIBG itu boleh menyarankan kepada NGO-NGO ini supaya bersama-sama dengan kita di pekat sekolah untuk tujuan tidak lain tidak bukan untuk masa depan yang sejahtera untuk anak-anak kita di institusi pendidikan. Itu oh, terima kasih Tuan Azli, pengarah AADK Negeri Johor. Mungkin Dr. Nasuah harapan Dr. Silakan. Terima kasih Tuan. Eh. Uh, dah habis ni eh, Tuan? Eh? Ah, dah dah habis lah. lah. Okay. Uh, saya suka nak uh, melihat suatu perkara ini iaitu saya suka perkataan tadi uh, tentang rasa kesepunyaan yang saya sebut yang tadi juga. Sense of belonging. Itu anak kita. Kalau itu anak kita adakah kita nak anak kita terlibat? Jadi kita anggap kita ni bertuahnya menjadi seorang pendidik sebab kita ada satu kuasa Oh, macam uh, superwoman pula. Eh? Ada satu kuasa yang ketika murid itu berada di sekolah, dia adalah milik kita. Yang telah diamanahkan oleh ibu bapa kepada kita untuk memastikan anak dia selamat di sekolah. Jadi tanggungjawab itu besar. The power, power itu ada pada kita. Kalau dia anak kita, anak kandung kita, anak sejati kita, kita tak nak anak kita terlibat sebab itu menjadi satu amanah dan tanggungjawab kepada kita kita pastikan anak-anak kita itu cegah jangan sampai terlibat nak dia jangan terlibat kita pastikan dia mempunyai informasi yang cukup bahawa dia nak cegah diri dia daripada terlibat dengan dadah itu yang pertama anak kita anggapkan dia sebagai anak kita kita tak nak anak kita terlibat kita tak nak kalau anak kita dah terlibat apa pula yang kita nak buat supaya dia tak terus-terus terlibat Eh, itu peranan dan tanggungjawab kita besar cikgu, besar peranan kita, besar pahala yang akan kita buat. Justru itu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kalau kita ingat baru-baru ini juga, eh, Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan melancarkan satu program yang dikenali sebagai Sekolahku Sejahtera. Eh, dalam program itu, kita sendiri dah Menteri Kanan Pendidikan turun di pasar gudang ketika itu eh. Kita dapat live tengok live pesanan-pesanan dia dalam kandungan sekolahku sejahtera ada 14 elemen. Yang positif, yang boleh kita wujudkan supaya ada aura positif dalam sekolah tersebut. Ini bagusnya, siapa yang nak buat tu Kita. Tanggungjawab kita, ibu bapa, PIBK, komuniti. Itu semua, semua tanggungjawab kita untuk memastikan bahawa anak kita berada dalam sebuah sekolah yang selamat, sejahtera auranya aura positif. 14 elemen, apa dia? Yang pertama ada etika dan ada rasa empati dalam diri dalam kalangan semua warga pendidik dan juga anak murid. Yang kedua ada jati diri pada setiap pelajar, cikgu, siapa-siapa pun yang ada dalam institusi sekolah tersebut. Yang ketiga adab sopan. Semua dalam uh, apa sekolah itu menjaga uh, tata tersila, bercakap dengan baik. Mana ada unsur-unsur pergaduhan kalau semua cakap baik-baik. Semua fikir baik-baik. Semua bertingkah laku baik-baik. Semua akan mewujudkan satu suasana sekolah sejahtera. Yang keempat, harmoni je sekolah tu. Tak ada perkara-perkara isu hangat. Tak ada perkara-perkara yang boleh menjadikan bahawa sekolah itu sentiasa dalam keadaan kepanasan dan keresahan. Eh? Seterusnya, muridnya tekun, cikgunya telikun, teliti, eh? keterampilan dijaga eh dan seterusnya eksplorasi benarkan mereka explore apa-apa saja perkara yang kemudian kita bimbing supaya eksplorasi mereka itu berada dalam keadaan yang positif rasional semua yang berlaku kat sekolah tu ada rasional ada sebab kenapa berlakunya kenapa tak menang kenapa tak dapat kenapa tak boleh berjaya kita rasional jadi kalau semua orang berfikiran rasional Sejahteralah sekolah tu eh dan yang terakhir sekali artikulasi 14 elemen ini diterangkan dalam sekolahku sejahtera. Nak mewujudkan elemen-elemen ini yang dianggap mampu untuk dijadikan sebagai anjakan baru dalam memastikan PPDA terus dibugarkan. Kesemua elemen-elemen ini mampu menjadikan PPDA lebih bervisi dan dijenamakan semula. Dalam kemodanan ini pembugaran berkaitan dengan PPDA sangat-sangat dituntut Bukan lagi menggunakan pendekatan yang dulu-dulu eh? Jadikanlah tuan-tuan dan perempuan sekalian PPDA ini lebih positif, bermatlamat dan lebih efisien Serta mampu untuk memberikan impak kepada murid kita Tuan-tuan dan perempuan sekalian Selain daripada kebersamaan kita bersama eh dengan agensi sama ada daripada agensi kerajaan mahu pembukaan kerajaan NGO dilihat mampu membantu melaksanakan usaha dalam kita memberikan pendidikan pencegahan dadah kepada anak-anak murid kita eh untuk memerangi dadah ni bukan kerja cikgu-cikgu di sekolah saja tapi komitmen daripada PIBG ibu bapa seperti mana yang saya cakap tadi eh sangat-sangat ditagih untuk membantu kita mencegah penyalahgunaan dadah ini. Kebersamaan dan komitmen semua pihak sangat-sangat kita harapkan. Bersama-samalah kita pastikan kemenjadian murid kita terus berlangsung secara holistik tanpa gangguan daripada anasir seperti dadah yang mampu menggugat kesejahteraan murid-murid kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekolahku sejahtera lebih baik cegah. Terima kasih dari okay, saya. Okey, terima kasih Dr. Nur Asuha. Dan mungkin daripada Puan, -Puan Hajah Nur Hadayah, mungkin rumusan atau harapan Puan, silakan. Terima kasih Tuan Moderator. Daripada pihak saya, dalam kita berusaha bersungguh-sungguh bagi memastikan anak-anak murid kita, ya, masyarakat kita bebas daripada elemen perkara-perkara yang negatif ni, darwih dadah, ara, rokok, uh, vape inhalant dan HIV AIDS ni tidak lain dan tak bukan nawa itu kita dululah kita kena letakkan pada paksi yang sebenar. Ya, seperti mana kita tahu cikgu uh, kita ada orang kata gaji bulanan yang kita tahu takat itu je ya. Uh, tapi dalam melaksanakan program-program sebegini kadang-kadang kan masa kita lebih nak buat laluan tu doktor ya uh, kreativiti kita macam mana kita nak buat masa kita tu dituntut terlalu banyak kemudian apa yang ada dalam kecil kita ya mungkin kita kena sumbang dan infak kan jadi dekat situ nak why tu lah paling penting tadi doktor tuan buat bahawa perkara ni kalau kita nak kena buat betul-betul tapi kalau kita buat dengan ada niat-niat yang lain nak dihargai Eh, nak dibayar balik klaim dan semua tu Saya macam tak nampak masa depan yang cerah ke arah itulah ya? ha, Jadi maknanya nawai tu kita tu biar betul-betul pada paksinya Ikhlas billahi ta'ala Sebab kita faham dan kita yakin Setiap apa kebaikan yang kita buat Dia akan kebaikan tu datang balik pada kita ya? Kalau kita nampak orang dekat Tapi waktu sekarang ni cara nak menegur orang pun kena ha, berhemah dan kena pada caranya kan jadi kita kena perlu ada maklumat dan uh, belajar teknik-teknik bagaimana nak menegur dengan uh, hikmah. Yang kedua, tadi kita saya sebut bila nak buat memang buat betul-betul. Ya, uh, seperti mana dalam dalam uh, sesi counseling nak dapatkan uh, student kita dalam mendapat celik akal tu satu perkara yang sangat mencabar. Jadi bila kita nak buat, kita buatlah dengan teknik yang betul, ikutlah norma-norma yang betul, SOP eh? SOP yang Uh, telah ditetapkan supaya apa yang kita buat tu nanti dapat mencapai matlamat yang telah kita gariskan. Dan yang ketiga saya faham banyak benda nak fikir cikgu-cikgu. Mungkin kadang-kadang ketandusan idea mungkin. Mungkin. Dat uh, inilah datangnya kolaborasi. Inilah di mana kita perlukan kolaborasi. Rasa-rasa macam tak ada idea cikgu-cikgu lain boleh bantu tak boleh juga boleh berhubung dengan bahagian JPNJ ada yang menjaga bahagian-bahagian tersebut kemudian mungkin apa lagi yang kurang sinergi daripada segi badan kerajaan kita ada AADK rasa macam kadang-kadang di peringkat universiti kita nak pergi ke sekolah, saya bukan saya yang ceramah, bukan saya yang bagi aktiviti. Saya akan lantik ataupun saya akan bimbing murid-murid lah anak-anak buah di kalangan pelajar-pelajar universiti yang kehadapan melaksanakan LDK dan sebagainya. Sebab kalau saya yang di hadapan anak-anak di sekolah dia akan cakap, makcik ni cakap apa? Ya. Yeah. Jadi bila dikurangkan gap tu mereka lagi seronok dan mereka rehat. Oh kalau abang dengan akak boleh mencegah diri daripada terlibat dengan Darwin ni, kenapa tidak saya? Ya. Ah di samping mereka memberi tips-tips yang bermakna kepada anak-anak di sekolah. Jadi di IPTA, IPTS kita boleh dapatkan kolaborasi ni dan kemudian daripada agensi-agensi sukarelawan eh NGO seperti Pemadam, IWPG dan sebagainya dan kolaborasi ini biasanya kita akan ikut trend ha di mana trend ini tanpa kita abaikan matlamat awal apa yang kita nak capai supaya masyarakat kita anak-anak di sekolah kan kita bebas daripada dadah Wallahualam, terima kasih tuan moderator okey terima kasih puan hajar nur hadayah dari UTM go dan uh, hadirin sekalian, kita menerima dua soalan uh, untuk dijawab oleh panel. Soalan pertama diterima daripada Cikgu Syafiro. Cikgu Syafiro dari MUA Johor. Soalannya, bagaimanakah caranya untuk uh, pihak sekolah mendapat bantuan AADK? Jadi soalan ini mungkin untuk Tuan Azli. Bagaimana caranya untuk pihak sekolah mendapat bantuan AADK? bagi membantu murid yang tegar dalam dengan pengambilan dadah tuan. Terima kasih tuan moderator. Pertamanya terima kasih kepada cikgu Shafiro daripada MUA. MUA ni ada dua kawasan risiko tinggi eh? Dua KBT. Macam di Johor kita ada lima termasuk Kulai. So mungkin di MUA saya tak pasti di mukim mana eh dia cikgu ni. Cuma caranya jika pihak sekolah ataupun para pendidik mendapati kita melihat pada perubahan psikologi simptom dan juga the best part if eh kalau kita dapat mengenal pasti melalui saringan awal itu that's why ADK pada last two years kita mengenal pasti erm um, daripada 10132 pelajar yang kita saring 100 lebih dia ada positif ada seorang pelajar perempuan apa yang kita buat daripada saringan awal ini sekiranya confirm lah murid ini tadi uh, dikatakan sebagai penagihah untuk bagaimana cara dia uh, untuk kita dapatkan konsultasi dulu melibatkan tiga penjuru tuan-tuan apa yang kita buat pada pelajar ini Pertamanya, untuk menyelamatkan dia terpulang pada pihak sekolah sama ada ada setengah sekolah dibuang eh dalam uh, kesalahan pertama ni eh, saya lupa nama pegawai di KPM kita buat bermesyuarat of course eh orang tidak ada peluang kedua dan sebagainya one pelajar murid disiplin mempunyai berdada of course eh sebab kita nak menyelamatkan anak pelajar ini masa depan dia cukup panjang saya mengambil kesempatan sebelum saya bertugas di ADK Negeri Johor ini, saya berkesempatan hampir 2 uh, dua tahun lebih menjaga pusat pemulihan penagaan narkotik remaja. Kita ini anak-anak pelajar kita yang berumur 16-an tahun, iaitu di, di, di semasa sepatutnya mereka ini berada di secondary school. Eh? Sebab itu kita menyediakan ruang sekiranya perbincangan di antara guru, kaunselor, guru, pihak sekolah eh, dengan ADK dan juga pelajar ataupun waris dia ini Bagaimana kita nak membantu untuk menunjukkan konsultasi kes bagi kes ini. Sebenarnya mereka macam pihak IDK sendiri ada menyediakan pusat pemulihan secara sukarela di khas kepada pelajar-pelajar yang dalam kategori ini di Puspen Serdang di Kedah. Sebelum ini di Tiang Dua, di Air Mulik. di Melaka dia tahu. Saya petugas di situ, kita dudukkan juga peperiksaan penting untuk pelajar ini SPM. Bagi mereka yang tidak boleh capture Tiga right. M asas ini kita menjadikan kemahiran SKM tahap satu dua joint venture dengan Getmara. Sekurang-kurangnya pelajar ini dapat manfaat ketika dalam proses rawatan dan pemulihan kita. Kalau kita gagallah untuk intervensi dia secara in outpatient eh outpatient di AADK daerah. Sebab itu mungkin cikgu boleh merujuk kepada AADK daerah. AADK ada di setiap daerah macam sama seperti PPD. -pegawai, -pegawai kita ada pegawai pemulihan, akan mengesurkan, melihat kepada tahap keparahan penagih pelajar itu sendiri. Kita akan menggunakan Eureka Test sama ada dia mild case, moderate ataupun dah heavy. Tahap keparahan penagihan ini. Maka kita akan menyesuaikan, mengesurkan based on kepada dapatan daripada instrumen yang kita gunakan untuk kita menetapkan sama ada dia di bawah pengesuran. Jangan sampai kena court order tuan-tuan pelajar ini. Kalau kena court order means perintah mahkamah Of course, dia ada daftar. That's why ADK ada melalui Section 83. Datanglah secara sukarela untuk diberikan rawatan dan pemulihan dada di mana-mana sama ada dalam konteks outpatient dan inpatient. Inpatient mean masuk kepada pusat pemulihan kita yang sekarang kita kenali sebagai puspen. Kalau dulu zaman kita kecil, saya ingat perkataan itu pusat serenti. Nowadays, well known sebagai puspen. Pusat pemulihan penagihan narkotik di mana di Johor kita ada tiga satu tengah demolish lah di tampoi itu iaitu khas tuan-tuan janganlah sampai ke situ sebab apa? Puspen tampoi ini semua kan dengar perkataan tampoi dah tahu kan yang mempunyai kesan substan kepada kesihatan mental yang kita dengar tu ada schizophrenia, bipolar mood disorder, depression adalah kesan daripada penggunaan ATS iaitu amphetamine type stimulant, stimulan bahan substan yang merangsang, stimulate. Yang akhirnya overdose, dia akan merosakkan kesehatan mental. Satu Malaysia berada ditampung. Sebab tu kita roboh dan bina baru dijangka siap 2024. Awal Februari baru itu, KDN masukkan. Pihak JKR telah menjalankan kerja dan saya sarankan bagi pelajar ini hadir, tampil ke fasiliti kita, ADK daerah untuk mendapatkan konsultasi yang saya nyatakan tadi terdapat pilihan kepada keluarga. The best part is melibatkan keluarga juga. Itu yang kita buat Rawatan susulan kepada kes yang kita buat saringan awal Kepada 100 lebih daripada 10,130 pelajar last 2 years Saya arahkan pegawai-pegawai ADK di daerah Bersekerja sama dengan guru PPDA Untuk melihat Kadang-kadang keluarga tidak tahu The best part kita nak cari The best way untuk anak ini Kita nak bantu anak ini Jauh lagi perjalanan dia dalam kehidupan Adakah kerana semata-mata dia rosak Dia tidak boleh mendapat pendidikan formal Masa depan dia penting Sekurang-kurangnya dalam negara kita SPM tu penting. Untuk kita belajar pelajaran, bekerja, kadang-kadang kerja kelang pun, kita tengok kita punya sijil. Basic. Sebab itu, paling penting adalah kita nak membuat perbincangan tiga penjuru. Sekolah, kawai kita dan juga SO dia. Kita nak lihat ke mana nak bantu pelajaran. Kalau intervensi luar secara outpatient, okay, memadai, setiap bulan boleh datang untuk program. Kita ada program pemulihan dari daerah bersama dengan orang kena pengawasan. Eh mereka yang dijatuhkan hukuman macam biasa ni dia uh, pelajar sekolah bawah umur dan juga penagih dadah yang dewasa separate. Ha, sebab itu puspen khas hanya ada di Serdang, dulu di Tiang Dua di Melaka. Sekarang di Serdang. Ini yang saya boleh kongsikan kepada Cikgu Syafiro tadi uh, rujuk ataupun lebih yang saya nyatakan perkongsian tadi untuk Uh, dapat konsultasi lebih mana-mana guru pendidik untuk mendapatkan konsultasi berhubunglah dengan talian yang saya nyatakan tadi 0389112233. Kalau nak bercakap tapi kalau segan dengan operator yang bertugas, pegawai yang bertugas, WhatsApp saja. 0196262233. Itu tak payah cakap. Kalau seganlah. Kita ada dua talian utama untuk uh, apa ni? refer case. Nak buat tanya dan sebagainya ataupun nak membuat aduan. Okey, terima kasih Tuan Azli dan soalan kudu dihususkan kepada Puan Hajah Nur Hadayah. Soalannya dari daripada Cikgu Muhammad Khairul Azhan bin Abdul Ghaffar dari Pasir Gudang Johor. Soalannya, bolehkah portal Jom Quit digunakan oleh guru yang akan bertindak sebagai pemudah cara untuk murid? Dan kalau boleh, bagaimanakah caranya? Puan Hajah. Terima kasih uh, kepada Cikgu Muhammad Hairul Azhan bin Abdul Gaffar Pasir Gudang Johor. Uh, jawapannya insya-Allah boleh. Ya. Bagaimana boleh tu? Dengan syarat ya. Uh, guru tu perlu mendapatkan kebenaran dulu dan persetujuan daripada murid tu sendiri. Sebab kalau cikgu yang beria, murid tak berapa nak ya. Jadi tahap dia nak berubah, nak mendapatkan perkhidmatan tu, mungkin kita akan melakukan satu uh, perbuatan yang tak sampai ke mana lah. Uh, dia kena capai celik akal tu dulu. ya. Dan bila pelajar ni dapat celik akal dan dia dah ready, ya, barulah kita sebagai guru lah, sebagai uh, moderator, boleh uh, layari uh, laman web sebab kalau dalam handphone tu nanti dia ada nama kita lah ya sebab kita pemilik uh, uh, telefon pintar tu jadi layari uh, jomquit.com mungkin buat bersama-sama dengan uh, anak murid di sebelah biar mereka yang tak a uh, ya tu antara aktiviti nak apa uh, orang kata booster kepada dia punya dapat celik akal jadi dia tanya bagaimana saya nak berhenti merokok kan biar dia sendiri yang berinteraksi dengan RNK kami rakan nasihat community dan cikgu sebagai pemudah cara mungkin ada ayat-ayat yang digunakan anak murid tak berapa faham. Jadi cikgulah yang akan memberi kefahaman yang lebih kepada pelajar ni tadi kan. Setakat chatting ataupun uh, bual bicara dalam uh, laman jomkuit.com tu boleh. Ha, cikgu boleh. Namun untuk mendaftar pelajar ini mendaftar tadi kita dah tengok kan ruangan daftar tu. Itu perlu mendapat persetujuan daripada ibu bapa. Ha, sebab bila mereka ni berdaftar, mereka akan diagihkan kepada pengendali uh, perkhidmatan Jom, Jom Kuit tu tadi. Uh, daripada kalangan farmasi, eh, ahli farmasi, doktor-doktor pakar dan itu menyebabkan pelajar ni perlu pergi uh, ke tempat-tempat yang tersebut ataupun menjalani secara maya dan dia ada uh, runding cara dengan pakar-pakar kita itulah dan ada kalanya, tadi saya sebut pasal terapi nekotin tadi kan ha, Gantian nekotin itu tadi, dia akan memerlukan sedikit uh, kos uh, Jadi dekat situ that's why kena ada uh, persetujuan daripada ibu bapa Dan cikgu, mungkin guru-guru uh, bimbingan kaunseling Boleh menyarankan kepada ibu bapa yang hadir dalam sesi itu tadi untuk mendapatkan bantuan, bantu anak dapatkan bantuan Dan kemungkinan besar ayah ataupun ibunya sekali dapatkan bantuan yang sama Sebab kami ada sukses-sukses story Yang menyatakan bahawa support system di belakang yang kuat InsyaAllah perokok tu tadi boleh berhenti merokok Dengan syarat mereka sendiri ada celik akal dan ikhtizam yang kuat Untuk nak berhenti merokok Itu saja Tuan Menteri Okey, terima kasih Puan Hajar Nur Hadayah Tuan-tuan dan puan-puan, warga dewan dan uh, warga maya yang dihormati sekalian. Dengan itu, maka seminar PPDA Pendidikan Pencegahan Dadah Great Teachers Organization 2022 telah tiba ke penghujungnya. Bagi pihak penerbit, saya merakamkan ucapan ribuan terima kasih setinggi-tinggi penghargaan kepada barisan ahli panel Tuan, Tuan Azli bin Ubin, Pengarah AADK Negeri Johor, Johor, Dr. Nora Soha binti Tajudin, KPP HEM Jabatan Pendidikan Negeri Johor dan Puan Hajar Nur Hadayah Binti Ahmad, Pegawai Psikologi Kanan, Pusat Kaunseling UTM kerana sudi uh, memenuhi undangan penganjur. Dan uh, tidak lupa pada warga Dewan dan juga guru-guru di luar sana, mohon uh, isikan uh, borang kehadiran menerusi pautan ataupun link kehadiran berbentuk QR Code, uh, Quick Response Code yang dipaparkan bermula 12.30 tengah hari dan akan ditutup. Pada jam 6 petang hari ini. Jadi jangan lupa, jangan ketinggalan untuk mengisi uh, borang kehadiran. Uh, menerusi link yang dipaparkan. Jadi sehingga kita berjumpa pada kesempatan yang lain. Saya sudahi dengan wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.